Saya mulakan. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UITM di hatiku. Sidang hadir yang dikasihi sekalian. Bertemu kita dalam program Bengkel Anjakan Paradigma Pelajar ISEP UITM. Di sini terdapat beberapa pengumuman yang penting. Sila ambil perhatian. Pautan bagi borang pendaftaran, borang isi jil penyertaan dan borang maklum balas akan dipaparkan pada skrin peranti anda oleh jawatan kuasa program semasa majlis berlangsung. Oleh itu, para hadirin semua diminta untuk terus kekal di dalam majlis dan mengisi borang-borang tersebut sejurus selepas pautan tersebut dipaparkan. Anda diminta untuk bersedia kerana majlis akan bermula sebentar sahaja lagi. Hadirin dan hadirat sekalian, bagi menghormati majlis kita pada pagi ini, majlis akan dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku dan Wawasan Setia Warga UiTM. Para hadirin diminta untuk bersedia. atas permatang merebak berkicau di hujung muara pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka cara bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera dan salam Uitm di hatiku yang berbahagia Profesor Dr Azizul Halim bin Yahya Ketua Pegawai Eksekutif ICE yang berusaha Tuan Haji Zawawi bin Temyati, pengarah Jabatan Pembelajaran Jarak Jauh ISEP yang berusaha Puan Nurul Nisha binti Muhammad Syah, pensyarah Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media UITM yang berusaha Dr. Samsu Anwar bin Sultan Ibrahim, pensyarah kanan Pusat Pemulihan Cara Kerja Fakulti Sains Kesihatan UITM ketua-ketua pusat pengajian dan koordinator-koordinator ISEP serta barisan ahli jawatan kuasa bengkel anjakan paradigma pelajar ISEP. Seterusnya hadirin hadir yang saya sekali yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah seiring kita menadah tangan menzahirkan rasa kesyukuran ke hadrat Ilahi kerana dengan limpah dan izinnya jua dapat kita berkumpul pada pagi ini secara atas talian dalam menjayakan program bengkel anjakan paradigma pelajar ISEP UITM. Saya bagi pihak jawatan kuasa majlis mengalu-alukan kehadiran para hadirin sekalian kerana sudi bagi memeriahkan lagi program pada hari ini. Sidah hadirin sekalian, bagi memberkati lagi majlis kita pada pagi ini saya menjemput saudara Muhammad Nur Hakim bin Syuko untuk memimpin bacaan doa. Majlis dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, hanya kepadamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan bekatmu Bersepenuh dengan majlis pada hari ini, kami memohon inayah dan taufikmu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami. Lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu, Ya Allah, agar engkau berkati majlis ini dengan limpahan rahmatmu Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul kerana-Mu ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada saudara Muhammad Nur Hakim bin Syukur di atas bacaan doa sebentar tadi. Semoga dengan bacaan doa itu tadi, majlis kita pada hari ini sentiasa berada di bawah lembayung rahmatnya Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, bengkel anjakan paradigma pelajar AISEP ini adalah bertujuan untuk menyuntik motivasi kepada semua pelajar untuk meningkatkan kecemerlangan dalam pengajian di AISEP, di samping memberi pendedahan kepada pelajar tentang pengurusan masa yang baik dan memberi panduan berkenaan dengan ...pengurusan stres semasa belajar. Justeru diminta para pelajar dapat memberi sepenuh perhatian... ...dan cakna dalam perkongsian ilmu sebentar lagi. Dan jika pelajar ingin mengajukan soalan kepada panel jemputan kita... ...pada hari ini, anda boleh meninggalkan soalan tersebut... ...di ruangan komen YouTube live ini. Sida hadirin yang dikasihi sekalian... Tirai program kita akan dimulakan dengan sesi bengkel pertama iaitu kenali potensi diri, pengurusan masa dan kemahiran pembelajaran yang akan disampaikan oleh yang dihormati. Puan Nurul Nisha binti Muhammad Syah, Pensyarah Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media merangkap Ketua Unit Kepimpinan Pelajar UITM Cawangan Negeri Sembilan, Kampus Rembau. Dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بايك Alhamdulillah terlebih dahulu uh, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak ISEP uh, kerana sudi memberi peluang dan ruang kepada saya untuk berkongsi pada hari ini masya-Allah. Siapa yang berada bersama-sama dengan saya pada hari ini mendengarkan saya boleh tak tuliskan di ruangan komen siapa nama anda yang pendek okey yang pendek um dan daripada mana ah dekat sini saya tengok ada uh, Farah Nadia uh, okey assalamualaikum so waalaikumsalam uh, saya nak berkenal-kenalan dengan uh, para penonton kita para pelajar uh, ISEP yang hebat dan luar biasa yang sudi meluangkan masa pada pagi ini uh, boleh tak Uh, kongsikan dengan saya siapa nama dari mana Masya Allah Tuan Iskandar Tuan Ngah uh, Dari Terengganu Masya Allah Alhamdulillah uh, Cik Fasihah Assalamualaikum Waalaikumsalam uh, Cik Nazrin Shah nama saya um Nama Miss Kos Nisha tapi nama saya Nazrin dari KL lah. <laughs> Okey terima kasih. Kita ada uh, Chira Cooking. Uh, Shira daripada Penang. Alhamdulillah orang Penang. Orang-orang uh, kampung saya ni. Saya orang utara. Fadli. Uh, dia, Ahmad. ah uh, Okey Hai Assalamualaikum semua saya Syafiq dari Kampung Baru KL ah, ha, Dekat je Okey uh, saya nak bacakan saya nak bacakan lagi uh, Ashraf dan Sya'alam uh, Farah Waalaikumsalam Putri dari Putrajaya Semalam saya baru balik daripada Putrajaya uh, Akilah Zamani dari Kepung Kuala Lumpur Hanis dari Selangor Fiza dari Selayang Rashidah hai Rashidah dari Selangor Uh, Badaria dari Ampang. Ah, kita ada siapa lagi? Siapa lagi? Uh, Farah Nadia dari Desaru, PJJ Students. Uh, occupational Therapy. Alhamdulillah. Uh, Cira kata Allah, kampung saya dekat Negeri Sembilan pula. Oh, saya... Saya duk ulang-alik ke kampung Cira punya. <laughs> Siti dari Perak. Saya orang Taiping, Siti. kita sekampung. Alhamdulillah. Hanim dari Shah Alam. Syuhaidah dari Rembau. Patricia dari Sarawak. Ahmad from Taiping, Perak. Alhamdulillah. Orang kampung. Apa khabar orang Taiping? Kirim salam saya pada orang Taiping. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi. saya sangat suka ya memberi salam Baik uh, tuan-tuan dan perempuan, uh, saudara-saudari, sahabat-sahabat uh, saya sekalian uh, Saya sangat suka memberi salam uh, Dua, tiga kali, empat, lima kali pun tak apa bagi salam Sebab apa? bila kita bagi salam ni sebenarnya bagi salam ni sunat okay? Bagi salam ni sunat Tapi jawab salam tu wajib Ha, okey. Dia dia agak ada agak teriki dekat situ kan. Bagi salam tu sunat, tapi jawab salam tu wajib. Okey, salam tu apa? Bagi salam tu apa? Okey, assalamualaikum, salam sejahtera ke atas kamu. Kita mendoakan kesejahteraan orang lain itu sunat. Tapi kita membalas dengan doa itu wajib. Salam sejahtera ke atas kamu juga. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari hadirin hadirat pada pagi ini, bila kita nak menceritakan, okey, tentang hari ini saya diminta untuk berkongsi, uh, okey, untuk berkongsi tentang uh, topik yang bagi saya cukup menarik pada hari ini. Ah, uh, okey, apa topik dia? Uh, untuk yang sesi yang pertama adalah kenali potensi diri dan uh, pengurusan masa. Iaitu kemahiran belajar Saya saya rasa um, Saya perlu bawakan sesuatu yang Lain Yang bukan tuan-tuan uh, dan perempuan Pernah lihat, pernah dengar sebelum ni Okay, kita hari ini kan Saya nak kongsikan tips dan trik Sahaja Okay, saya tak nak jadikan dia sebagai Satu program motivasi yang Tuan-tuan dan perempuan lagi hebat daripada saya Saya Berada di hadapan tuan-tuan dan perempuan ni Bukan sebab saya hebat, tapi sebab Pagi-pagi ni Allah kejutkan saya, bagi saya nafas, bagi tahu Nisha ada orang yang sedang memerlukan bantuan. Okey, jadilah alat aku yang paling berguna sekali bagi tahu pada mereka bahawa aku ada bersama dengan mereka. Jadi tuan-tuan dan saudara-saudari sekalian Saya bukanlah yang bijak pandai apa semua Saya just nak berkongsi Dengan tuan-tuan dan, dan Trip dan trik apa yang telah saya lalui Yang saya lakukan sebab saya pun dulu pun Sama juga pelajar PJJ juga <laughs> kan Saya tahu keadaan dia macam mana Saya tahu masuk dalam kelas ngantuk dan sebagainya uh, masuk dalam kelas Reply apa nama Reply, uh, whatsapp boss <laughs> kan Haa, uh, so kita tahu Kita tahu macam mana tuan-tuan dan perempuan Jangan risau, <laughs> okay So hari ini kita akan berkongsi Okay, tentang macam mana Macam mana kita nak uh, Menjadi seorang yang luar biasa InsyaAllah Baik, tuan-tuan dan perempuan uh, Tadi saya ceritakan tentang bagi salam kan Okay, saya nak hold sekejap sebab nanti kita akan ha ah, itu seperti teaser lah kan saya kata bagi salam itu sunat jawab salam itu wajib okey dan saya selalu suka bagi salam apa kaitannya dengan membangunkan potensi diri pada hari ini ah ada kaitannya tonton whole cerita itu whole cerita itu orang bombuan okey um nanti okey nanti saya nak minta ah, saya nak minta eh ada seseorang yang mengingatkan saya tentang perkara tersebut pada jam 10.17 minit pagi. Dan orang yang ingatkan saya, Coach, Coach cerita pasal bagi salam, jawab salam tadi. Tum, keluar pukul 10.17, saya nak bagi hadiah pada orang tersebut. Sebab orang tersebut dia memang alert Ah, okay alert. Ah, Nazmi Anwar terbaik. Coach, saya rasa semangat pagi ni. Alhamdulillah. Ah, tuan, sebenarnya kan ah, saya, rumah saya dekat Alu, Alu Gajah. Okay, saya berulang alik ke, ke Rembau. Ah, saya sebab saya mengajar di Rembau. Eh. Uh, ah, keadaan dekat rumah saya dekat Alu Gajah sekarang ni kan, dia mendung, uh, ah, dia sejuk-sejuk <laughs> macam tu. Jadi saya kena semangat. <laughs> Sebab kalau tidak nanti uh, Tuan-tuan dan perempuan pun jadi macam uh, um, Tak kebil-kebil tengok saya <laughs> Okay Alright, baik Terima kasih Tuan Syamil Firdaus dari KL Alhamdulillah ah, Kita ada Marina Aziz Assalamualaikum Cik Puan Marina dari KL Puan Hidayah, Cik Puan Hidayah dari Kelang Haa ah. Alhamdulillah, Alhamdulillah ada uh, Miss from Banting, good, uh, good vibes. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima kasih. Oh, um, Putri kata energetic aura Coach Nisha. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Thank you bagi love pada saya. Uh, Cik Puan Mas Idayu, saya Mas dari Ipoh. Uh, saya orang Taiping Puan Mas. Uh, kita sekampung lah. Alhamdulillah, insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini, uh, saya tak nak jadikan dia sebagai satu uh, sesi yang Tuan-tuan mm. dan perempuan kata, alamak ni sesi motivasi ni Ha, kan? Ni sesi motivasi, ni nak cerita ni tentang Kena potensi diri, nak cerita tentang uh, Once upon a time <laughs> Saya tak nak cerita benda tu tuan-tuan Saya nak cerita satu perkara pada hari ini adalah tips dan trick Okay, which is you can uh, directly apply after this Ataupun sekarang ini Okey, tuan-tuan dapat Perkongsian daripada saya Terus apply Okey, terus apply Lepas pada ni Sebab apa tuan-tuan dan perempuan Saya tak nak membuang masa Tuan-tuan dan perempuan Okey, sebab Kita pun cerita tentang pengurusan masa kan Saya tak nak buang masa Tuan-tuan dan perempuan I really appreciate your time Okey, jadi saya nak kongsikan Kepada tuan-tuan dan perempuan Bahawa Macam mana aa, Nak jadi orang yang luar biasa Okey, tuan-tuan, macam mana nak menjadi seorang yang hebat? Macam mana nak jadi seorang yang um, dapat memberikan impak kepada orang lain? Dan selalu saya mendoakan bahawa ya Allah jadikanlah aku dan orang-orang di sekelilingku adalah orang-orang yang sentiasa membahagiakan orang lain. Okey, sentiasa mem membahagiakan orang lain. Kenapa membahagiakan orang lain, tuan-tuan dan puan-puan? Sebab apa kita tengok zaman sekarang ni kan semua orang bercerita tentang toxic environment toxic environment toxic environment okay semua cerita pasal eh aku tak bolehlah dengan orang ni eh aku tak bolehlah dengan orang ni eh aku tak <laughs> kan so kita jangan jadi orang yang macam tu uh, okay kita jangan jadi orang yang macam tu Baik, Alhamdulillah. Uh, Assalamualaikum coach. Saya Izan dari Tanjung Malim. Semangat coach. Alhamdulillah puan. Terima kasih, terima kasih. Kita semangat pagi-pagi ni. Dan saya mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sahabat-sahabat uh, saya yang berada di luar sana. Tuan-tuan uh, ada soalan, puan-puan ada soalan boleh uh, tuliskan di ruangan komen. Okay, tuliskan di ruangan komen ya. Uh, tuliskan di ruangan komen. Kita borak-borak. Okay, kita, saya, saya tak nak buat one way communication je. Saya nak two way communication. Tuan-tuan dan perempuan borak-boraklah dengan saya. Jangan tinggalkan saya sorang-sorang. Okay. Uh, Cik Farah kata, Coach Nisha PJJ apa tu? Degree? Saya dulu um, PJJ Master. Sebab masa master tu saya saya buat PJJ Ya Allah ya Tuhan ku <laughs> Ya Allah ya Tuhan ku <laughs> uh, Saya PJJ master Saya buat dalam masa 2 tahun uh, Tapi masa tu uh, memanglah uh, Jadi zombie sekejap lah <laughs> kan? Dia jadi zombie lah Zombie zomba sekejap <laughs> Okay Right uh, So These are the things yang kita nak kena take note Okay, these are the things yang kita kena take note Sekarang ini, okay, baik Tuan-tuan dan perempuan uh, Bila kita bercerita tentang potensi eh? Okay, bila kita cerita tentang potensi Tuan-tuan dan perempuan Saya nak tanyalah kan Kepada tuan-tuan dan perempuan Okay, um apa yang di apa yang tuan-tuan dan puan-puan faham tentang potensi? Boleh tak tuliskan di ruangan komen. Ah, okey boleh tak tuliskan di ruangan komen? Um apa yang tuan-tuan faham? Okey, Tuan Azim dulu. Morning coach. Terbaik perkongsian coach pagi ni. Rasa terpanggil diri nak dengar coach beri taklimat. Oh, kita kita buat perkongsian eh. Kita buat perkongsian pagi ni insya-Allah. Okey, um apa apa yang tuan-tuan faham okey tentang potensi? Ah, ha, boleh tak tuliskan di ruangan komen? Uh, tuliskan pendek pun tak apa. Apa yang tuan-tuan faham tentang potensi? Uh, saya saya nak bacakan di ruangan komen. Boleh tak? Uh, tuliskan apa yang tuan-tuan faham. Okey, Cik Puan Nadia kata kemampuan diri. Okey, good. Ya, yeah, betul. Kemampuan diri. Baik. Uh, apa lagi? Apa lagi? Apa lagi yang tuan-tuan faham? Okay, ni tak ada salah betul ni. <laughs> ni tak ada salah betul, jangan risau. Okay, uh, Tuan Ashraf kata kelebihan diri, okay baik. Uh, ada talent, ah, okay. Alright, uh, Cik Puan Nusyahira kata peluang oh harapan. Okay, good. Baik, Alhamdulillah. Apa lagi? Um, Wan, one, one Mukri, self confident. Okey, Farah Hafni, kemampuan kemampuan mencapai, menghasilkan atau melakukan sesuatu, kebolehan, kekuatan, kesanggupan, keupayaan untuk berkembang baju. Wow, alhamdulillah. Hebat. Uh, Farah, ini adalah jawap ini adalah jawapan sebenarnya ini adalah maksud daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. Uh, bagi saya anda sangat-sangat alert. Walaupun ini uh, sebenarnya saya tahu anda copy and paste daripada Dewan Bahasa tapi saya puji dengan kefokusan anda untuk jawab soalan ini. Sebab apa anda tahu kemahiran menggoogle. Terima kasih banyak-banyak. Sebab apa zaman sekarang ni mereka tidak tahu menggoogle tu macam mana. Sedangkan google je potensi diri. <laughs> kan betul tak? Potensi diri terus drrr, keluar. Copy and paste. Cep. So, bagus. Saya puji. Bagus, bagus. Pandai guna Google. Okay? Uh, ramai budak-budak dia tak kerti guna Google. Itu yang saya macam handphone ada buat apa kan? Google lah betul. Ha, terbaik, terbaik, terbaik. Um, okay Nazmi. keyakinan yakin diri. Uh, Nazmi Sadum. Oh ada dua Nazmi. Uh, sorry. Nazim. Nazim. Kebolehan diri. Anil Sofia. Potensi multitasking. Uh, Nazrin. Nazrin. Potensi kemajuan diri. Okay. Uh, maksima diri sendiri. Okey, uh, Mr. Joaquin. Okey, uh, Cik Nur Fatihah keupayaan. Okey, uh, mawarda. Dia thumbs up saja. Okey, baik. Alhamdulillah. Ah, uh, setiap jawapan itu memang betul. Okey, setiap jawapan. Okey, setiap jawapan... Um, yang diberikan itu memang betul potensi merupakan satu keupayaan. Okey, saya nak ambil jawapan daripada Farah tadi. Sebab ini adalah sebenarnya uh, maksud yang telah diberikan oleh DBP. Okey, potensi tu apa? Okey, uh, Farah Hafni kata, kemampuan mencapai sesuatu. Okey, mencapai capai you can grab some something, grab, grabbing, grab. Okey, menghasilkan produce ataupun melakukan sesuatu. Do. Do something. Okay. Kebolehan, kekuatan, kesanggupan, keupayaan untuk berkembang maju. Okay. Ini adalah istilah yang diberikan oleh DBP. Okay. Terima kasih Farah. I really appreciate. Thank you so much. Okay. Masalah sekarang ni kita faham ke tidak maksud tu apa? <laughs> faham ke tidak? Tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat saya sekalian, Okay, bila kita cakap tentang potensi dia adalah kemampuan kemampuan itu daripada perkataan mampu mampu. Okay, bila kita kata boleh tak boleh ni boleh saya boleh maksudnya apa dia berpotensi. Contohnya bila bila uh, dipanggil dijemput boleh tak boleh tak hadir boleh tak hadir boleh tak hadir, boleh tak hadir ke sesi perkongsian pada pagi ni boleh boleh saya boleh potensi. Anda ada potensi. Sebab apa? Dia adalah kebolehan. Kesanggupan. Sanggup tak sanggup nak buat, sanggup tak sanggup bangun pukul 8 pagi hari Sabtu. Ah Kalau tak bangun pun ala tengah relax-relax kan. Dengar, dengar Coach Nisha tengah bercakap. Apa buat macam bad time, bad time story kan. Dengar. Tapi, tapi saya, saya yakin eh. Kalau tonton perempuan uh, mendengar saya tak boleh dalam keadaan orang um, kata apa, dan dalam keadaan terlampau santai contoh berbaring dan sebagainya. Sebab nanti dia punya semangat tu membuatkan tuan-tuan perempuan nak bangun, nak pergi buat sarapan, nak nak, nak buat loudspeaker. Biasa tu rumah dengar. Ha, ha Saya yakin benda tu. <laughs> Saya yakin. Okay, baik. Jadi tontonan tuan perempuan. Okay. Um, okay, kita tengok sini. Okay. Uh, Nazim kata, Coach, potensi diri itu akan berubah akan berubah-ubah ke? Maksud saya di usia kecil, remaja dan dewasa. Soalan yang cukup baik daripada Nazim. Okey. Ya. Potensi itu dia akan berubah-ubah. Ingat ya tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Ingat. Potensi adalah kebolehan, kesanggupan, kemampuan Okey. Apabila kita kecil, kita kurang mampu. Kita tak mampu nak suap makan pun tak mampu. Tapi bila besar, kita mampu suap orang lain juga. Maksudnya kita ada potensi. Namun bila kita dah tua, nak suap pun dah tergigil-gigil. So maksudnya kita dah tak ada potensi. Kurang potensi kita. Jadi ya, yeah, betul. Okey, potensi dia berubah-rubah from time to time. Ah, ha, okey Dan sebab itu, tuan-tuan dan perempuan Saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan Apa Inventory Ha, kalau perlu salin, boleh salin Okey, kalau perlu catat, boleh catat Okey, apakah inventory Seorang yang mempunyai potensi Ah, tolong boleh catat, boleh catat Okey, uh, terima kasih uh, Marisila, thumbs up Thank you so much, Aira Potensi ialah seseorang mampu dan berkemahiran Dalam sesuatu bidang yang kita minat Oleh itu kita dapat capai apa yang kita minat Dan berjaya, terima kasih Aira Asnurizan, pun Asnurizan Terima kasih, beri thumbs up Nurul Izzati, hadir, Alhamdulillah Alhamdulillah Ah, Cik Nazmi Student finance bangkit semua bangkit Masya Allah student finance Bangkit ni hebatlah keuangan Hebatlah ekonomi kita Okay Alhamdulillah Alhamdulillah baik ah, Aisyah bangkit dah Nazmi <giggle> And ah. FY Okay saya buat loud speaker Bagi semua semangat terima kasih Bagi saya kalau uh, Saya setiap kali saya buat program Saya akan bagi tahu macam ni Okey. Uh, Saudara-saudari, tuan-tuan perempuan, profesor, doktor, okey. Uh, kita kan, kita jangan jadi orang yang mementingkan diri sendiri. Bila kita dapat sesuatu, kita jangan kita jangan simpan untuk diri kita sendiri je. Kita kongsi dengan orang-orang lain. Dan orang-orang lain yang paling utama adalah keluarga kita. Takkanlah kita nak jad, nak jadikan keluarga kita keluarga yang tak tak orang um, kata apa tidak berpotensi. Kita nak semua, kita nak anak-anak kita, kita nak adik-adik kita, adik-beradik kita dan semuanya Okey berada dalam keadaan yang hebat Jadi tuan-tuan dan perempuan kalau boleh buatlah speaker, buatlah speaker Biar semua orang dapat dengar, Alhamdulillah insyaAllah Okey, terima kasih um, Farah Surya hadir Terima kasih Aisyah Zalani, terima kasih, terima kasih Azmi Yusof hadir uh, Rahmawati Jabir, Assalamualaikum semua Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, saya, saya memang Saya suka sangat greet orang Okey sebab apa? Saya really appreciate uh, orang yang dia sudi hadir. Dis, dia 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 sudi untuk macam uh, membangunkan potensi diri dia. Okey, saya sangat-sangat suka bila terutamanya pelajar UiTM lah kan. Uh, saya tak kisahlah pelajar UiTM diploma sebab saya dekat dekat Uh, UITM Rembau, saya mengajar diploma uh, mengajar diploma daripada Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media okay, kenapa saya saya cakap kenapa saya nak mengajar diploma? Sebab diploma ni dia macam, kalau kita tengok lah kalau dekat sekolah tu budak budak uh, apa uh, budak Uh, budak darjah kan budak darjah bukan budak tingkatan budak sekolah rendah so lebih mudah untuk kita mol jadi bagi saya uh, lebih mudah untuk saya nak membangunkan potensi anak-anak yang uh, bila bila mereka masuk universiti uh, jadi bila mereka masuk degree dan bekerja mereka dah ada satu potensi diri yang yang baik yang bagus alhamdulillah okey Baik. Um, uh, Nurul Ijlah, macam mana kita nak tahu yang kita ada potensi sedangkan kita tak minat dengan sesuatu benda? Ah, okey. Soalan yang cukup baik. Sekejap lagi saya akan jawab soalan Ijlah tersebut. Tapi izinkan saya. Okey, izinkan saya untuk share inventory orang yang berpotensi. Boleh tak? Boleh tak tuan-tuan dan perempuan? Boleh tak? Boleh tak? Kalau boleh, boleh tak berikan saya thumbs up? Okay, boleh tak berikan saya thumbs up? Sa, uh, kalau kalau boleh saya kalau boleh saya teruskan. Siapa yang nak siapa yang nak tahu apakah inventory? Apakah inventory orang yang berpotensi? Boleh tak? Boleh tak beri thumbs up kepada saya? Okay, Nurul Syahidah. Assalamualaikum coach. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alright. Aisyah terima kasih. Uh, Juju Jujur ada soalan. Okey, Jujur Zaini. Assalamualaikum coach. Macam mana nak create atau polish potensi diri? Jom kita dengar tentang inventory. Okey, inventory orang yang berpotensi. Apa inventory dia? Yang pertama, tontonan perempuan, tolong ingat benda ni eh, tolong ingat benda ni. Yang pertama, Tuan-tuan dan puan-puan, nak jadi orang yang berpotensi, yang pertama tuan-tuan kena ada knowledge, ilmu. Okey, itu yang tuan-tuan buat pada hari ini, ilmu. Okey? Ilmu. Tuan-tuan Allah dah kata, okey, bahawa orang yang berilmu diangkat darjatnya. Okey, diangkat darjatnya. Orang yang hebat adalah orang yang berilmu. Orang yang berilmu, insya Allah dia berakhlak. Okay? Sebab dia menggunakan ilmu itu dengan sebaiknya. Um, ada orang yang cik, tanya pada saya, Coach. Ya ke Coach? Saya tengok ramai je orang sekarang ni yang keluaran universiti yang ada degree master PhD pun tak ada akhlak yang baik. Yang mereka sendiri create. Mereka sendiri create environment yang toxic tersebut. Okay, saya cakap macam ni je, satu je. Okay, saya cakap macam ni saja. Ilmu itu membawa kita kepada kebaikan. Andai kata kalau ilmu itu tidak membawa kita kepada kebaikan, tidak ada barakah di situ. Itu saja. So, tuan-tuan dan perempuan, okay, Jangan buang masa, jangan buang masa, jangan buang buang masa 2 3 tahun belajar tetapi at the end of the day you got nothing. You got nothing. I repeat it. You got nothing. You tak dapat apa-apa yang you dapat. Sebab apa you tak dapat apa-apa? Sebab you tak faham kenapa you belajar ilmu tersebut. Tadi saya tengok ada daripada finance. Kenapa you belajar finance? Kenapa you pilih nak belajar finance? Okay. Kenapa? You need to answer these questions barulah you tahu okay I I, I learn finance uh, in UiTM because kenapa? Ramai orang tanya saya. Um, coach, saya perlukan motivasi. <laughs> saya perlukan motivasi. Saya tanya mereka balik. Motivasi tu apa? <laughs> kan? Jangan tanya saya. Um, coach, saya perlukan motivasi coach. Saya tanya balik, motivasi tu apa? Uh, saya tanya balik kepada mereka. Apa yang tuan faham? Apa yang awak faham tentang motivasi? Motivasi yang bagi-bagi semangat tu yang bagi-bagi semangat. Saya kata bagi semangat apa benda. <tosok> motivasi lah yang bagi semangat. Dia semua semangat, semangat. Kita semangat nak buat satu, satu Tak, saya tanya motivasi tu apa? Motivasi tu lah yang be positif. Kan saya tanya positif tu apa? Alah positif. Saya cari orang-orang yang positif je. Saya tak nak. Saya tak nak jadi orang-orang yang negatif. Wah menarik. Saya tak nak jadi orang-orang yang negatif. Saya, saya tak suka orang yang negatif. Wow. Okey, tonton dan perempuan. Saya nak tanya, apa yang menghidupkan kereta? Apa yang menghidupkan jam? Apa tuan-tuan dan perempuan? Boleh tuliskan di kat ruang komen tak? Apa yang menghidup, apa yang menghidupkan jam, apa yang menghidupkan kereta? Apa dia? Muhammad Nafikri bateri. Dalam bateri tu ada ion apa? Dalam bateri ada ion apa? Ah. Okey Nazrin kata, uh, motivasi membawa diri kita ke arah ke arah yang lebih baik. Okey. Okey Aisyah kata bateri. Uh, Hakim bateri. Um a uh, Jukin bateri. Okey. A uh, ion <laughs> ion Akali. Dia ada ion apa? Dalam bateri ada positif, ada cas positif, ada cas negatif. Betul tak? Andai kata ada cas positif, boleh hidup tak bateri tersebut? Tak boleh hidup. Ada cas negatif saja boleh hidup tak? Tak boleh hidup. Dia kena ada cas positif dan negatif. Dua-dua kena balance. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan dan perempuan pergi ke hospital macam mana nak tahu orang tu masih hidup ataupun tidak? Tet, tet, tet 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 okey betul tak atas bawah atas bawah positif negatif positif negatif positif negatif kalau lah atas saja DJ dia jadi apa tet <tik> kalau bawah saja tet <tik> Maksudnya apa? Kena ada positif, kena ada negatif. Baru balance. Jadi, tuan-tuan dan puan jangan eliminate negatif but handle it with care. Itu semuanya datang daripada ilmu. Macam hari ini baru tuan-tuan tahu. Oh, aku tak boleh eliminate negatif rupanya. Aku tak boleh eliminate negatif. Dalam cerita, ah musang berjanggut. <laughs> kan? Musang berjanggut. Ah, kenapa? Tuan hamba tutup uh, kenapa tuan hamba uh, tak buka payung bukankah uh, cuaca sedang panas orang yang takut bukankah orang yang takutkan panas itu adalah orang yang bodoh kerana panas kan yang menghidupkan segala galanya panas yang menghidupkan tumbuh-tumbuhan kalau tak ada panas macam mana kita nak hidup ha wow something to ponder Okay, tuan-tuan dan perempuan. Ha, okay, please, please. Tolong. Sebab saya tahu yang yang datang pada hari ini semuanya bukan, bukan eh saya, entahlah saya tak tahu kenapa saya datang. Tak, tuan-tuan dan perempuan. Kehadiran tuan-tuan dan perempuan pada hari ini adalah dengan izin Allah. Tuan-tuan datang pada hari ini kerana doa tuan-tuan dan perempuan itu terjawab. Saya difahamkan pelajar PJJ ISAP ada 11,000 orang. Okay, sebelas ribu orang. Jadi bila sebelas ribu orang tu tuan dan perempuan, daripada sebelas ribu tuan yang terpilih. Macam mana tuan boleh terpilih daripada sebelas ribu orang? Ah, okay. Adi cakap panas juga yang mematikan. Betul tak? Okay, sebab itu saya kata handle with care. Ah, okay. Handle with care. Sebab itu terlampau sejuk pun tak boleh, terlampau panas pun tak boleh. Handle with care. Ah, okay, alright. Ah, Jangan handle with care. Ingat tu, handle with care. Otherwise, you are going to pay the charge. Ah, you are going to pay the charge. Okay, you are going to pay the charge. Maksudnya apa? You can, you, you akan. You akan terima balasan lah <laughs> kan. Sebab tu kita tengok kan uh, Please handle with care Otherwise uh, uh, once broken consider soul lah <laughs> Sebab apa Bila you kita tak handle with care Maksudnya apa tuan-tuan dan Kita kena terpaksa menanggung akibat dia ah, Ingat Alright Okay uh, Jokin Macam mana nak handle with care Inventory yang pertama Dengan ilmu Okay Okay dengan ilmu. Ilmu sahaja macam mana ni coach? Saya ada ilmu tapi saya tak tahu. Inventory yang kedua. Kemahiran, skills. Hari ini tuan-tuan dan puan Okay, okey, hari ini tuan-tuan dan puan datang jumpa saya, datang ke datang datang jumpa saya pada hari ini datang program ni kan, jumpa saya, okey, bor borak-borak dengan saya macam ni. Okey, jumpa jumpa dengan saya macam hari ini kita borak-borak ni kan. Okey. So, um, balik Habis je program dengan saya. Tara, okay bye-bye. Uh, Your post tanya, what you have learned through the session? Uh, I don't know, I just want to the link kehadiran only. Ah sudah. Nak semak, nak hadir, semata-mata nak link kehadiran. Ah sudah. <laughs> ha so maksudnya kita tak dapat apa-apa. Hari ini saya bagi tahu dah tahu tentang semua ni apply. Okay, apply Apply, apply Jadikan dia sebagai satu kemahiran Tuan-tuan dan perempuan dah tahu dah sekarang ni Saya cakap, okay dah saya cakap kan Okay Bila tuan-tuan dan perempuan uh, Dah dengar Okay, yang pertama adalah knowledge Yang kedua adalah skills Okay Handle with care Berhati-hati Tuan-tuan dan perempuan Okay Bila menghadapi krisis eh Bila menghadapi krisis tuan-tuan dan perempuan Ramai orang yang dia terus Pak, pak, oh, aku kena oh pergi serang habis habisan. Tontonan perempuan ramai orang ikut emosi. Dia tak ikut, uh, dia tak ikut, dia tak fikir dulu. Emosi pergi depan dulu. Ingat tontonan perempuan emotion is energy in motion, and emotion is rush and flush. What is mean by rush and flush? Dia rush dia datang dia datang pop dia datang, tapi dia perlu di flush dia perlu di di flush kan, dibuang. Dan dia akan rush and flush. Flush tu dia akan dibuang. Dia sekejap je. Sebab itu tuan-tuan dan puan, puan ramai orang yang bila dia marah sahaja, dia terus pop. Dia, sebab emosi dia tu, dia, dia rush. Emosi tu rush and flush. Ingat eh. Bila tuan-tuan marah, oh aku marah. Dan tuan-tuan terus buat action, itu yang tak jadi handle with care tu. So macam mana nak jadi macam tu tu ah keep calm. Nak marah? Nak kare? Okay. Tontonan perempuan, rasa macam dah stres sangat ni, dah stres melampau ni, dah stres ni. Yang pertama tontonan perempuan, cari orang yang tontonan boleh percaya untuk cerita dekat dia. Cari tontonan cari orang yang tontonan perempuan boleh percaya. Bukan tontonan perempuan yang rapat eh. Ramai orang dia ceritakan masalah dia pada orang yang dia rapat bukan orang yang dipercaya. Tak semestinya orang yang rapat dengan you akan jadi orang yang terpercaya. Berapa ramai orang kena tikam daripada belakang dengan orang yang dia rapat. Cari orang yang dia percaya. Tapi kalau orang yang you rapat dan orang itu adalah orang yang paling dipercayai, you are so lucky, man. Ha. Okay, you are so lucky. Sangat-sangat-sangat beruntung. Sebab itu ramai orang bila dia ada masalah, dia pergi berjumpa dengan kaunselor. Dia berjumpa dia pergi berjumpa, uh, berjumpa dengan coach. Dia berjumpa dengan orang-orang uh, yang pakar sebab itu adalah orang yang terpercaya. Walaupun mereka tidak kenal tetapi itu adalah orang yang terpercaya. Ah, okey. Alright, okey. Okey, alright, boleh ya? Boleh ya? Okey, um Mas tanya, ada tak pelajar IC Accounting pagi-pagi ni? Siapa pelajar account, accounting? Accounting boleh katakan hi tak? Ha, ah, mana pelajar accounting boleh katakan hi? Hi pelajar accounting, ah, Mas tanya ni. Saya tolong tanyakan bagi pihak Mas. Ada tak? Ada tak? Alamak Mas, macam tak ada je. <laughs> ah, mana mana mana? Say hi. Ah, sudah. Alamak ada, ada. <laughs> Cira ada. Saya accounting I said, Alhamdulillah. Thank you Cira. Thank you. Thank you. Oh Nazmi kata, apa? Saya apa? saya finance. Ni nak cari accounting. <laughs> cari accounting. Okay. Right. Okay. Baik. Okay. Uh, Aira kata negatif vibes dan positif juga penting untuk kita menjadi manusia yang pandai menguruskan diri untuk tidak hanyut dalam perkara yang negatif. Yes, betul. Saya setuju. Uh, okay, saya setuju. Alright. Ah, Hajar ada. Ah, hai Hajar. Okay, saya Syahidah. Syahidah ada accounting. Alhamdulillah. Okay, baik. Tontonan tuan perempuan. Yang kedua tadi adalah kemahiran eh. Kemahiran. Saya dah cerita pada tontonan tuan perempuan tadi tu. Okay. Cerita perempuan bahawa ada masalah, stres, cari orang yang dipercayai. Bukan orang yang rapat. Tapi kalau orang rapat, ala orang yang dipercayai. You are so lucky, man. <laughs> okay. Right. Baik. Itu adalah kemahiran. Okay. Apa yang tuan-tuan perempuan tahu, jadikan dia kemahiran Okay, jadikan kemahiran Tuan-tuan, saya nak bagitahu macam ni eh Tolong, to, to, uh, tolong ingat tau um, Orang yang pandai Orang yang berilmu, dia pandai Okay, orang yang berilmu Orang yang ada knowledge, dia pandai Orang yang ada kemahiran, dia cerdik Okay, dia cerdik Orang yang ada ilmu Dan ada kemahiran, dia adalah orang yang bijaksana Wisdom Okey, dia ada ilmu dan dia ada bijak dia ada dia ada kemahiran. Okey, dan kemahiran itu akan membawakan kepada pengalaman. Ha, okey. Sebab itu mula-mula tadi saya bagi tahu kepada tontonan perempuan saya dulu pun sama juga. Okey, pelajar PJJ juga. Saya dulu pun sama juga. Okey, pelajar yang kita kita ada tugasan lain yang kita buat at the same time masa kita belajar. Sama, saya faham keadaan dia. That is why saya bagi tahu, I'm not going to tell you the bad time story. Okay, I'm going to tell you the reality. Okay, the reality. Sebab saya pun tak suka orang yang cerita tentang banyak-banyak teori ni. Sebab at the end of the day, saya akan tanya, tak nak plan macam mana ni? Nak plan macam mana? <laughs> kan, saya akan tanya macam tu. Uh, okay. Alright. Uh, alamak, ulang balik apa tu Mr. Joe Ah. Oh, okey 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 okey. Ulang balik, ulang balik, ulang balik. Okey. Orang yang ada ilmu, dia pandai. Okey. Orang yang ada skill, dia bijak. Orang yang pandai campur orang yang cerdik which is orang yang ada ilmu dengan orang yang ada kemahiran dia adalah orang yang bijaksana. Ha thank you so much Mr. Jiquin. Okey tanya. Right. Ha ya terima kasih Farah. Ad, orang ada ilmu pandai, orang ada ilmu uh, orang ada ilmu ada kemahiran bijaksana. Ha, orang ada kemahiran ni dia cerdik. Ha jangan lupa tu. Kemahiran cerdik. Sebab itu, sebab itu bila kita ceritakan tentang kemahiran ni kan um macam contoh kan. Anak-anak kecil kita tengok kan kita ajar dia berjalan tapi dia pun tak tahu kenapa dia kena berjalan. Okay? Sebab kita alah oh, cerdiknya, alah oh, cerdiknya anak mami cerdik-cerdiknya. Okay dia pun tak tahu kenapa dia kena jalan. <laughs> dia tak tahu. Rupa-rupanya kemahiran dia berjalan itu akan menyebabkan memudahkan dia untuk memberikan dia satu potensi keupayaan kebolehan untuk pergi ke mana-mana tanpa memerlukan bantuan orang. Memudahkan dia pergi sekolah, memudahkan dia pergi ambil makanan, memudahkan dia. Itu adalah potensi. Ha, itu adalah potensi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan ingatlah hari ini kita membicarakan tentang potensi. Okey, tentang potensi. Okey, baik. Kemahiran. Okey, ingat eh, mula-mula ada knowledge, yang kedua adalah skills. Okay, skills. Ini inventory ya, eh? inventory potensi diri. Okay, um, kalau lah sekiranya, okay, uh, kalau lah sekiranya kita, tuan-tuan uh, perempuan nak tengok lagi video ni, Alhamdulillah sebab kita buat dekat YouTube kan. Uh, kita buat dekat YouTube. So, nanti boleh, boleh ulang, ulang, ulang balik. Uh, okay, boleh ulang, ulang balik. InsyaAllah. Okay, terima kasih. Terima kasih Mr. Jukin. Okay, orang yang ada ilmu pandai, orang yang ada skill bijak. Uh, no, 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 no. Orang yang ada skills cerdik cerdik-cerdik. Orang yang pandai, orang yang pandai, oh no no, ya, dah, dah, dah terbalik, dah terbalik. <laughs> dah terbalik tu, dah terbalik tu. Okay, orang yang ada skill, dia cerdik. Okay, orang yang pandai dan ada ke, orang yang ada ilmu dan ada kemahiran dia bijaksana. Ah ha, dia terbalik dia terbalik dia terbalik. Ah okey. Alright. Okey. Terima kasih, terima kasih. Um Okay. Aisyah, kalau hilang semangat untuk belajar boleh reply, replay balik video ini. Terima kasih banyak-banyak. Dia sebenarnya macam ni lah Aisyah eh. Saya pun manusia biasa juga. Okay, saya manusia biasa. Kadang-kadang kan uh, bila saya ni nak menceritakan kepada Aisyah dan semua kawan-kawan, okay, semua kawan-kawan, Mr. Joe Queen, saya nak ceritakan kepada Syirah, okay, kepada Nurul Syahidah. Saya telah melalui benda-benda ni Banyak-banyak Okay sebab apa Allah nak kata Kau nak cerita ke orang kan Kau kena lalui dulu You need to have the skill You need I will put you In such environment So that you know How they feel So that you won't judge them Ha, Saya takkan judge tuan-tuan dan perempuan Kalau tuan-tuan dan perempuan kata Tak ada semangat belajar Orang Apa orang tak sokong Dan sebagainya Sebab saya dah lalui dah Semua benda-benda tu Saya dah lalui Okey, saya dah lalui semua benda-benda tu. Jadi saya saya harapkan apa yang saya dah dapat, yang saya dah lalui, saya kongsikan dengan tuan-tuan dan sahabat-sahabat saya di luar sana. Okey, bahawanya insya-Allah there is, there must be a way. There must be a way to achieve your dream, to finish up whatever you have uh, started before. Ah, okey. Boleh. Terima kasih. Okey itu yang kedua. Yang ketiga apa tuan-tuan dan perempuan? inventory. Yang ketiga adalah motivation. Okey, yang ketiga adalah motivation, inventory eh. Motivation. Ah, ingat saya bagi tahu motivation is motive to take action. Ramai orang yang bila kadang-kadang saya tanya sini kepada motivator, saya tanya motivation tu apa? Motivation tu semangat lah bla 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 bla. Okey, tak. Saya tanya, motivation tu apa? Motivation adalah motive to take action. Okay, motive to take action. Meaning that whatever you do, it must have, you must, you must have a, a, a concrete reason. Sebab tu kan rumah kita, rumah kita, okay, dia nak dibina, dia kena letakkan konkrit dulu. Menjadikan asas. The motivation is going to be the asas, foundation. Okay, tuan-tuan dan perempuan, hari ini, Okey, tuan-tuan perempuan hari ini, tuan-tuan perempuan datang ke uh, program saya Okey, mesti ada sebab Sebab, sebab apa? Sebab itulah motivation Ingat eh, motivation is the motif to take action Motif Kalau orang bunuh kan, uh, pembunuhan Polis akan tanya, motif pembunuhan? Motif pembunuhan, motif pembunuhan? Ha, okey. Motif pembunuhan apa motif pembunuhan? Apa motif pembunuhan? So bila kata pasal motif pembunuhan, ha, uh, motif pembunuhan. So dia akan macam, "Oh, okey." Oh, sebab apa orang tu buat sesuatu perkara? Ah, uh, yes, thank you. Thank you Azizul. Motif to take action. Ah, uh, Muhammad Novi Kiri kata cemburu. Ah, uh, itu sebab dia. Ah, uh, okey, boleh tak tuliskan dekat ruangan komen? Apa yang apa yang memotivasikan tontonan perempuan sahabat-sahabat di luar sana yang sedang menonton saya ni untuk hadir pada hari ini? Boleh tak? Razi, pelajar fakulti undang-undang UiTM hadir. Alhamdulillah, terima kasih Tu Razi. Apa khabar? Dari mana? Dari mana? Boleh tuliskan di ruangan komen. Okey. tuan-tuan boleh tak tuliskan dekat ruangan komen, um, apa yang memotivasikan tontonan perempuan untuk hadir pada hari ini? Boleh tak? Boleh tak share dengan saya? Saya nak bacakan. Ah, uh, saya nak bacakan Hakim Fakrul when the door when the door close there must be a window open definitely otherwise you are going to die. <laughs> lack of uh, lack of oxygen. <laughs> kan. Okay. Um Okay, Muhammad Fikri kata, lecturer suruh datang. Eh, lecturer suruh ha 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 tapi boleh je spend masa nak datang. <laughs> lecturer suruh. Ah, uh, itu motif dia. Motif dia sebab saya Saya diminta oleh lecturer saya Dan saya hormat lecturer saya Yes please Alhamdulillah berkat ilmu tersebut Okay saya memang Saya memang um, menekankan tentang keberkatan Tuan-tuan eh, dan perempuan Sebab apa kan zaman sekarang ni susah macam masa um, sekarang ni orang memperlikihkan keberkatan okey orang sangat-sangat memperlikihkan keberkatan jadi saya saya tak naklah eh tontonan perempuan uh, pun sama melikihkan okey dekat sini saya tengok ada 51 orang yang hadir pada hari ini terima kasih banyak-banyak dan saya percaya di sebalik 51 orang ni ada lagi berpuluh-puluh orang okey yang bersama-sama dengan saya am um, Aisyah kata nak belajar dari pengalaman coach. Alhamdulillah. Okey, Tuan Iskandar Tuan Ngan kata apa eh? Hmm, nak dengar apa yang apa yang orang berjaya kongsi. Nak tambah ilmu di dada. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Um, Hakim, hadir sebab topik yang hebat. Alhamdulillah. Azizul, be a better be a better person dan myself from yesterday alhamdulillah nak tahu potensi diri dalam finance okey saiful saya mencari sumber-sumber untuk kekalkan momentum saya dalam menghabiskan pengajian yang berbaki 2 tahun lagi motivate hari ini motivate hari ini Motivate. Motivate join hari ini nak neutralize balik rasa heartless tiba-tiba nak siapkan FYP. Syukur Allah izinkan join join dapat balik semangat. Alhamdulillah. Why I'm attending and this course I nak ilmu for sure ada some input yang boleh I apply dalam diri saya as a part time student. Alhamdulillah. Amalina um, nak ambil semangat balik. And nak tahu apa hala tuju lepas tahu potensi diri. Ah, okay, baik. Asal so, kata 1 to 6 1 to 6 oh, ah, Betul Okay hadir sebab perlukan motivation Hadir untuk mencari semangat Okay Maksudnya apa Kita semua ni adalah ingin mencari motif Kenapa eh Apa motif eh Apa motif eh Apa motif eh Ah, Okay uh, Fasiha Nak memperbaiki kelemahan topik yang menarik Nak ambil aura dari orang yang dah berjaya Hazmi Fali Rabbi Alhamdulillah Okay Uh, nak cari motivation balik nak buat assignment <laughs> MGT buat uh, management <laughs> uh, saya degree saya dalam communication management and policy eh. Okay, okey uh, masa saya belajar degree dulu uh, degree uh, apa course tersebut adalah course yang baru okey jadi uh, bila cerita saya, saya walaupun pelajar meskom tapi saya tak adalah meskom tak adalah, saya lebih kepada communication lah okey uh, bila saya bela, bila saya belajar saja oh uh, saya uh, you know Uh, motivation is something that I do need every day and apa yang memotivasikan saya untuk menghabiskan pengajian saya walaupun pada ketika itu tuan-tuan dan perempuan um, masa saya buat degree uh, saya apa yang memotivasikan saya untuk habiskan degree adalah saya nak berselempang pink. Okay, saya nak berselempang pink. Saya saya sebenarnya saya tak tahu uh, Selimpang pink tu apa tapi saya rasa cantik je pakai selimpang pink. So, Selimpang pink tu adalah anugerah Naib Chancellor kan uh, yang mendapat anugerah dekan setiap semester. So, saya saya aim, saya kata setiap hari saya kata saya nak berselempang pink, saya nak berselempang pink, saya nak berselempang pink. Setiap hari. So, saya masukkan dalam otak saya. Ah, Saya masukkan dalam otak saya. Okay, tuan-tuan dan saya <coughs> Saya nak share dengan tuan-tuan perempuan. Boleh tak tuan-tuan perempuan buat macam ni? Boleh tak tuan-tuan perempuan buat macam ni? Okay, buat macam ni kan? Buat macam ni. Okay. So, semua walaupun saya tak nampak tuan-tuan perempuan tapi saya tahu tuan-tuan perempuan buat macam ni. Ini apa tuan-tuan perempuan? Ini adalah apa? Ini adalah otak. Okay, ini adalah otak. Otak kanan adalah long term memory. Dia mengawal emosi. Dia mengawal kreativiti. Dia Uh, sukakan kreativiti Okay Apa yang kita uh, Apa yang kita Buat imajinasi Semuanya akan masuk ke otak kanan Otak kiri Okay otak kiri adalah Otak objektif Otak Statistik, otak matematik Otak uh, Logik okay Dan short term memory Tuan-tuan dan puan-puan, ingat eh, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan eh. Bila tuan-tuan dan puan belajar hari ini, dia akan masuk kat sini. Ini adalah short term memory. Kat sini short, short term memory. So, bila tuan-tuan dan puan ulang, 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 ulang. Okay, buat repetition. So, dia akan pergi ke belakang. Belakang ini adalah long term memory, tuan-tuan dan puan So, be careful. Uh, Kalau lah sekiranya uh, mungkin ada yang uh, ada anak dan sebagainya. Jaga baik-baik yang -baik, dekat belakang kita ni, belakang kepala kita ni adalah dia long term memory. So be careful tuan-tuan perempuan Jangan terhentak belakang kepala ni Jangan suka-suka hati Nak ketuk-ketuk kepala dan sebagainya uh, So sayang diri kita Okay tuan-tuan perempuan Bercerita tentang pemikiran eh, Bercerita tentang pemikiran saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan perempuan eh, ramai orang, okey, ramai orang yang uh, dia kata bahawa saya tak boleh uh, saya tak boleh berjaya, saya tak boleh berjaya, saya tak boleh berjaya. Benda tu ulang-ulang-ulang. Saya tak ada semangat, saya tak ada semangat, saya tak ada semangat. Dia ulang-ulang-ulang-ulang-ulang. Dia pergi sini, dia akan terus ke belakang, dia akan jadi long term memory dan dia akan jadi kepercayaan kita bahawa kita tidak boleh berjaya. Okey. Um, dan kita, okey, Otak kita, saya bagi tahu kepada tuan-tuan perempuan nak, otak kanan adalah otak tenang, otak calm, otak tenang. Otak kiri adalah otak yang dalam keadaan kita macam uh, too many things that in our mind. Kita nak buat tu, kita nak buat ni, kita buat tu. Okey. Otak yang perlu kita membuat keputusan dalam masa yang cepat. Okey, dalam masa yang cepat. Baik, tuan-tuan dan perempuan. Bila kita bercerita tentang otak, okey, ramai orang yang dia mengaktifkan otak kiri. Otak kanan dia tak aktif. Okay, bila kita uh, ke, kenapa kita tak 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 uh, aktifkan otak kanan sebab most of the time kita berada dalam keadaan stress stress ni main things in our mind so otak kiri yang otak kiri yang activate so dia tak balance tuan-tuan dan puan-puan otak kita tak balance So bila otak kita tak balance, so sebab tu lah dia macam oh, orang katakan eh kau ni macam sengit je kan. <laughs> kau ni dah sengit ke? <laughs> kan tak boleh berfikir dengan waras kan sebab dia tak seimbang. Sebab tu bila ada orang kata oh, saya belajar dengan muzik. Ya boleh tak ada masalah. Sebab dia mengimbangkan otak kiri otak kanan. Ada orang yang dia nak belajar dia pergi kafe-kafe kan. Uh, dia duduk lepak-lepak kat kafe. Dan kafe yang mewah dia ada pasang muzik tuan-tuan dan perempuan. Muzik dia adalah muzik macam lagu jazz. Okay? muzik yang instrumen, okay, muzik yang cool, okay. Sebab apa? Sebab dia nak mengaktifkan otak kanan. Kebanyakan kita deal business bukan dekat uh, bukan dekat tepi jalan tu tuan-tuan Kita akan pergi cari tempat-tempat yang mendamaikan Sebab apa dia akan mengaktifkan otak kanan Supaya kita dapat be more proactive Okay uh, Ada banyak cara untuk mengaktifkan otak kanan Okay Ada banyak cara Otak kanan suka music, Okey suka muzik yang tenang. Okey otak kanan ah, sukakan drawing sebab itu kalau stres ramai uh, banyak doktor yang yang minta kita buat yang mind apa mindful drawing tu kan? Mindful drawing ketika color, color tu kan. Itu untuk mengaktifkan otak kanan sebenarnya. Okey Anak kita kenapa dia suka drawing sebab masa kecil-kecil otak kanan sangat aktif, sangat aktif, sangat bagus. Sebab itu kalau kita jadi apa-apa waktu kecil kena marah, kena pukul dan sebagainya dia akan tersimpan di long term memory. So be careful tuan-tuan dan perempuan. Baik, bila kita dah besar aa, macam tadi kan ada kata potensi ini berubah-ubah kan. Okay, bila kita dah besar tuan-tuan dan perempuan, so otak, otak kanan ni kurang digunakan otak kiri sebab terlalu stres. Okay. Baik, macam mana kita nak Calmkan balik. Okey macam mana kita nak calmkan balik Tuan-tuan dan perempuan uh, Otak kita ni, okay, dia ada satu masa yang Sangat calm. Yang sangat uh, Sangat kita panggil apa Sangat tenang Okey. Saya nak ceritakan Kepada tuan-tuan dan perempuan. Okey saya nak ceritakan uh, Kepada tuan-tuan dan perempuan Bahawa Hmm um, Okay, uh, motivation uh, kan. Uh, saya Dolina anak James dari Miri Sarawak pelajar ISAP dalam law. Hai uh, Dolina, apa khabar? Okay. Alright, tuan-tuan dan eh, uh, ada dua masa. Dua masa ini adalah yang paling yang yang paling senang lah tuan-tuan dan nak dapat eh. Yang pertama adalah waktu bangun tidur dan waktu nak tidur. Okay, waktu bangun daripada tidur jangan terus bangun. Eh dah pukul berapa dah? Dah pukul berapa dah? buku berapa? Buku berapa. Mana, mana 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 handphone? Mana handphone? Ah jangan. The whole day you akan jadi chaos. Okay. Jangan kalang kabut. Bangun daripada tidur three. The first three minute. Tiga minit pertama bangun daripada tidur. Berdoa lah tuan-tuan dan perempuan. Berdoa lah dengan cara masing-masing. Berdoa lah. Yang Muslim berdoa lah. Okay. Saya senang saja yang berdoa ni. Okay. Uh, saya selalu bagi tahu kepada pelajar saya, peserta-peserta saya macam ni saja. Baca surah Al-Fatihah. Baca surah Al-Fatihah. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, puji-pujian bagi Allah Tuhan semesta alam, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Penguasa hari pembalasan. Ya Allah, kepada Engkau kami sembah dan kepada Engkau juga kami mohon pertolongan ya Allah. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang Engkau murkai dan bukan juga jalan yang mereka yang sesat. Perkenankanlah ya. Amin amin. Kenapa saya cakap saya saya baca surah Al Fatihah dalam bahasa Melayu sebab saya nak tonton perempuan faham. Jangan buat sesuatu yang dan perempuan yang tak faham eh. Okey, jangan buat sesuatu yang yang tak faham. Okey, sebab itu uh, fahamkan. Sebab itu hari ini kita belajar tentang potensi diri. Fahamkan apa itu potensi diri. Okey, fahamkan. Baik, tontonan perempuan. Okey, motivation eh. Okay, so nak bangun saja pagi dalam keadaan, for the first 3 minutes, doa. Berdoa lah apa-apa pun. So, masa tu, your mind is like a, orang kata apa, restarting. the orang kata apa, TV yang tengah restart. Uh, ataupun uh, phone yang tengah restart. Ataupun computer yang tengah restart. Tengah restarting balik. Okay, so apa yang you masukkan dekat dalam fikiran you pada waktu ketika itu dia akan berjalan sampai petang. So kalau you dalam keadaan tenang pagi-pagi insyaAllah sampai ke petang tenang, sampai ke malam tenang. Tapi kalau pagi dah macam alamak habis aku, aku alamak lambat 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 lambat. Semua benda lambat. Okay semua benda lambat. Sebab itu saya kata bangun daripada tidur, senyum eh senyum eh. Ah, bangun daripada tidur senyum. Okay senyum. Okay. Aa, lepas tu doa. Okay. Salam. Uh, salam. Okay. Doa. Dan sayang Tiga S ni Senyum, salam, sayang Okay, tiga S Senyum, salam, sayang Okay, senyum Salam, doa Okay, dan sayang Sayang tu apa maksud dia? Okay uh, Saya sayang diri saya Saya akan buat yang terbaik untuk diri saya Dan diri orang-orang lain Ah, uh, Okay Baik Okay, ah, uh, Puan Anissa. Uh, salam saya Anissa dari Sabah pelajar ISAT dalam law semester tiga. Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Uh, puan Anissa, selamat datang. Ah, uh, InsyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan Okay, boleh? Uh, waktu nak tidur tuan-tuan dan perempuan Waktu kita tengah mamai-mamai kan Kita tengah mamai-mamai Okay Waktu tengah mamai-mamai selalu Apa yang kita buat adalah kita akan scroll uh, Scroll Facebook Scroll IG Scroll Twitter Okay Tuan-tuan dan perempuan Jika tuan-tuan dan perempuan nak menjadi orang yang berpotensi Yang paling berpotensi dalam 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 hidup tuan-tuan dan perempuan Okay Nak tidur Okay Jangan baca Facebook yang ah jangan de, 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 dengar dulu dengar dulu sampai habis. Jangan baca story dekat Facebook yang memburukkan orang. Yang menceritakan tentang keburukan orang. Yang buruk-buruk jangan. Ah okey sebab apa benda tu akan masuk dalam pemikiran kita. Nak tidur. Ingat 3S, senyum, salam, sayang. Senyum, salam, sayang. Ingat 3S. 3S, nak bangun nak tidur Okay Masa nak tidur Kalau orang-orang uh, yang berjaya Dia nak tidur, dia akan dengar tau Dia akan dengar macam, uh, apa nama tu uh, Podcast, uh, motivation podcast Sebab apa, bila kita tidur, otak kita tak tidur Dia akan memproses apa yang dia dengar Sebelum kita tidur So be careful tuan-tuan perempuan Okay, kalaulah sebelum Tidur, bergaduh dengan suami Bergaduh dengan isteri uh, Habis Okay, ah, sebab itu kalau sebelum tidur Kita kena minta maaf Kita kita kena berbaik-baik Ah, ya yeah. Ya, yeah, Ashraf, Siti Hajar Senyum salam sayang, ya, yeah, betul Okay uh, Farid kata, kalau sebelum tidur Baca berita-berita dekat Awani Apps Boleh tak? Boleh, tak ada masalah Okay, cumanya tengoklah berita apa Ah, berita apa Andai kata, kalau Tuan Farid uh, Farid Amir, eh Baca berita contoh tentang Pembunuhan Kematian uh, Dan sebagainya Benda-benda tersebut akan Akan impact you Contoh eh Seorang Contohlah you baca dekat uh, awal ni, Okay uh, Seorang anak telah membunuh ibunya Dengan mengerat 15 So benda tu dia akan macam Seorang anak membunuh ibu So Perasaan marah Energi Energi kita Yang defensif kita tu akan membuat-buat Ah, sampai bila kita bangun tidur nanti, dia akan jadi macam kita akan rasa macam ada orang pula nak bunuh kita. So be careful. Dengan apa yang kita dengar, baca before kita tidur bila kita bangun. Ah, okay. Uh, Puan Nuraihan kata, saya kera alami sleep paralysis. Ada cara tak nak atasi. Okay. 3S. Senyum, salam, sayang. Salam tu dia adalah doa tuan-tuan dan perempuan eh. Doa. So maksudnya apa? Itu yang saya bagi tahu uh, kepada tuan-tuan dan perempuan tadi. Yang Muslim boleh baca boleh baca Al-Fatihah. Saya, saya masuk dalam kelas saya ajar bel belajar saya eh. Bahawa uh, baca surah Al-Fatihah dan maksud dia sekali. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الموضوب عليهم ولا الضالين لأن الله مهبطنا Puji-pujian bagi Allah Tuhan semesta alam, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Penguasa Hari Pembalasan. Ya Allah, kepada Engkau kami sembah dan kepada Engkau juga kami mohon pertolongan. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang Engkau murkai dan bukan juga jalan mereka yang sesat. Perkenankanlah ya Allah. Amin. Sayang Aku sayang diri aku, aku sayang orang-orang di sekeliling aku, aku sayang suami aku, anak-anak aku. Aku sayang lecturer aku, aku sayang UiTM. UiTM di hatiku. Ah uh, dia dia nampak macam uh, kelakar kan? Macam UiTM di hatiku, nak tidur pun UiTM di hatiku. Tontonlah -tonton, perempuan kalau UiTM, saya pelajar UiTM eh, saya belajar UiTM. Um saya diploma UiTM, degree UiTM, master UiTM, uh, PhD pun UiTM ha kan. UiTM di hatiku. Sebab apa? Bagi saya UITM adalah universiti yang membantu Bumi Putra. Yang membantu anak-anak Bumi Putra kita. So UITM memang di hatiku. Memang di hatiku. Masa uh, sebelum ni saya bekerja korporat lima tahun. Sebelum saya join UITM. Saya saya rasa ish aku aku ada something dan aku nak share lah. Aku nak share, aku nak share, aku nak share. So bila tuan perempuan, uh, para pelajar ISAP, uh, pelajar ISAP, pelajar UITM saya macam Ya Allah Ya Tuhanku terima kasih banyak-banyak Setiap hari Allah memakbulkan doa kita Tapi sama ada kita sedar ataupun tidak Ah, Okay Okay uh, Tuan Razie kata nak kuatkan otak kiri macam mana ya Puan Sebab nak belajar law ni kena kuat ingatan dan kena analisis kes law Okay baik terima kasih Okay nak uh, Nak kuatkan otak kiri ya eh? Nak kuatkan ingatan Okay Uh, saya share dengan tuan-tuan dan juga sahabat-sahabat sebab uh, apa nama tu ada soalan ah uh, kalau kalau kita nak uh, kalau kalau tuan-tuan perempuan ada soalan uh, boleh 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 share dengan saya andai kata kalau saya Termis soalan tuan-tuan perempuan boleh tuliskan balik. Ah uh, sebab dia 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 terus ke atas kan. Ah uh, tolong tuliskan balik eh uh. ada soalan-soalan tuliskan balik soalan-soalan tersebut. Ah uh, okey. Um ah hi. Masya Allah sahabat saya ar, uh, apa uh, Azza, Rohaiza Azrin sahabat saya Azhar, Alhamdulillah. Hai Azhar, terima kasih untuk perkongsian. Terima kasih, terima kasih banyak kerana sudi hadir pada hari ini insya Allah. Uh, UITM study murah betul sebab itulah dia membantu kita kan dia membantu kita dia membantu bumi putra kita alhamdulillah okey baik tuan tadi macam mana nak kuatkan daya ingatan eh macam mana eh Okey. Yang pertama, aa, saya share apa yang saya buat eh masa saya belajar dulu. Okey. Yang pertama, aa, ini adalah proven. Okey, ini adalah proven eh. Dan saya dah buat. Saya cerita apa yang saya buat Tontonan perempuan eh. Saya tak cerita benda aa, teori ada teori Tontonan perempuan boleh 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 aa, boleh baca. Boleh baca. Google je dekat internet. Cara menguatkan ingatan. Sem sem Semua dia keluar. Tapi Tontonan perempuan nak tak nak kita nak kita dah buat kan? Okey. Saya share apa yang saya buat. Okay. Macam mana saya nak kuatkan ingatan saya Yang pertama, okay yang pertama adalah saya jaga makan Jaga makan. Jaga makan tu maksud dia apa? Saya banyak uh, Bila saya perlu ingat sesuatu benda uh, Macam saya kena covid tau tuan-tuan dan perempuan. Saya kena covid ya? uh, Tapi Alhamdulillah saya tak adalah long covid uh, Saya, masa saya kena covid tu um, Saya tak adalah teruk sangat okay. Compared uh, to husband saya uh, Sebab husband saya kena dulu baru saya kena saya masih okey tapi saya ada brain fraud. Saya kena brain fraud. Saya tiba-tiba saya lupa, saya tiba, -tiba saya jadi blur, tiba-tiba saya macam-macam. Aku, aku nak buat apa ni? eh Okay, apa yang saya buat? Ah uh, nak nak kembalikan ingatan. Yang pertama saya buat saya jaga makan. Okay, makan tu maksudnya apa? Okay, makan tu saya banyak makan kekacang. Kacang tu apa maksudnya? Saya makan uh, pistachio, saya makan gajus, uh, apa? Uh, macadamia. Ah uh, tiga kacang ni saya makan. Uh, kacang lain, kacang tanah Kacang tanah saya tak makan lah Dia, dia, dia ke kacang tiga ni Pistachio, macadamia dengan gajus Okay, dan uh, badam uh, Empat ni, empat ni badam Sebab ini memang proven bahawa Dia boleh mengawalkan ingatan Dan saya makan, benda tu jadi Alhamdulillah, dengan izin Allah jadi Ah, okay, dengan izin Allah jadi. Kalau tuan-tuan dan perempuan uh, nak tahu, okay, kebanyakan orang-orang uh, di uh, negara India, okay, di India, kalau macam ni mereka nak kuatkan ingatan dan badan mereka adalah mereka minum susu badam. Ah, saya ni tak suka sangatlah susu badam tu. <laughs> kan? Sebab dia rasa macam pelik sikit. <laughs> bagi, sayalah, bagi saya lah, bagi saya tuan-tuan dan perempuan. Bagi saya, bagi saya. <laughs> ah, okay, bagi saya. <laughs> Tapi, Uh, benda tu memang bagus uh, So saya makanlah kekacang tersebut uh, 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 Tuan Muhammad Fakri Jaga kalori <laughs> uh, Dia sebab kita makan ni Adalah untuk kita kita Dia, dia janganlah makan sekilo <laughs> Makan sikit-sikit lah Makan sikit-sikit Uh, dia makan sikit tu maksud je uh, apa uh, ada portion ada portion dia kan ada uh, uh, ambil dalam kuantiti uh, ambil lah sejumput macam tu kan uh, Okay okey so makan every day masa saya belajar tu saya buat sampai sekarang pun saya buat masa hari tu saya saya kena brain frog tu pun saya buat benda yang sama balik okey alhamdulillah alhamdulillah benda tu improve Okay, benda tu improve. Uh, Jok, uh Mr. Jokin kata, pisah cio, badam gajus mahal. <laughs> uh, kan? Actually, it costly. It costly. To be excellent is cost. <laughs> uh, makan marhain tu. <laughs> uh, okay, baik tuan-tuan dan perempuan. Okay, yang kedua. Tuan-tuan, um, saya harap tuan-tuan dan perempuan selepas ini kalau nak menguatkan eh, ingatan adalah dengan repetition. Okay, repetition tu maksudnya macam mana? Okay, ini apa yang saya, apa yang saya buat eh? Kalau saya nak memahamkan sesuatu, bila saya nak buat sesuatu perkara, okey, saya akan repeat benda tersebut. Repeat maksud apa? Saya akan pertama tulis, tulis. Bila tuan nak hafal sesuatu, tuan kena tulis balik. Okay, you baca, you baca and then you write, you write down balik apa yang you baca, apa yang you faham. Kita malas, kita malas sangat-sangat. Tonton puan, puan saya nak cerita balik pasal otak tadi eh. Ya. Tangan kanan, tangan kanan, dia aktifkan otak kiri. Tangan kiri, tangan kiri, dia aktifkan otak kanan. So, siapa yang dapat menggunakan kedua-dua belah otak dengan baik, otak uh, sorry, menggunakan kedua-dua belah tangan dengan baik, maksudnya otak dia berfungsi dengan baik. Sebab itu kita ada brain gym. Tangan kanan buat peace, tangan kiri buat pistol. Ah. Uh, tegah. Tegah. Teka, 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 okay, alright, ah, so ini adalah apa? Ini adalah brain gym. Sebab apa kita boleh menggunakan kedua-dua belah tangan kita dengan baik? Otak kita boleh uh, function dengan baik, function dengan function, Ialah boleh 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 boleh. Uh, boleh orang kata apa? Um, Aktif dengan baik. Kedua-dua belah tangan. Okay, um, siapa tadi? Uh, okay, tu Razie Cuba untuk menulis menggunakan kedua-dua belah tangan. Cuba untuk sebab apa kita kita tulis belah kanan. Okey, kita tulis belah kanan dengan cantik sebab kita menulis. Contohnya ada yang tulis belah kanan, ada yang tulis belah kiri. Kalau tu yang tulis belah kiri tu cuba tulis belah kanan. Okey, gunakan kedua-dua belah tangan. Okey. Untuk kita aktifkan otak kita. Jaga makan. Okey, ingat jaga makan. Yang kedua adalah kita uh, gunakan kedua belah tangan kita. Okey. Tiga, kita buat uh, repetition. Repetition tu adalah kita ulang-ulang-ulang kita sebut. Ramai orang kan, tuan-tuan dan perempuan, dia malu nak cerita dekat orang. Okey, dia malu macam kita uh, apa? Macam kita kita rasa macam alamat kita nak cerita dekat orang macam kita-kita uh, kita nak cerita dekat spouse kita. Kita nak cerita dekat apa family kita. Kita rasa malu. Kita rasa macam alah tak naklah tak nak cerita. Tuan-tuan dan perempuan Kita sebagai pelajar PJJ, jangan malu eh. Saya selalu Whatever I have learned Saya akan cerita kepada husband saya Saya akan cerita kepada mama saya Saya akan cerita kepada orang-orang di sekeliling saya Untuk saya memahamkan balik Tuan-tuan dan perempuan uh, Saya tidak boleh uh, fasih okay, Berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan Pada hari ini, jika saya Saya tidak buat pengulangan Saya tak boleh Okay, saya tak boleh bercerita dengan sangat mahir pada hari ini jika saya tidak buat repetition, pengulangan. Saya saya ulang benda yang sama kepada pelajar saya, kepada para peserta saya, husband saya, saya akan ulang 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 Jadikan dia sebagai satu habit. Ah, Jadikan dia sebagai satu habit. Tuan-tuan dan perempuan, ingat kita kembali balik kepada inventory tersebut. Pertama, knowledge. Kedua, skill. Ketiga, motivation. Keempat, habit habit. Repetition. Kita buat repetition. Ulang. So, tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-tuan dan perempuan nak jadi orang yang hebat, tuan-tuan, nak jadi orang yang hebat, kena ulang apa yang orang hebat lakukan. Apa yang orang hebat lakukan, tuan-tuan dan perempuan? Apa orang hebat lakukan? Okay. Mereka akan ulang, okay, mereka akan ulang benda yang orang hebat ulang apa yang orang hebat ulang mereka akan ulang orang apa yang orang hebat ulang apa yang orang hebat ulang mereka akan ulang apa yang orang hebat ulang okey maksudnya apa benda ni dia akan jadi eh uh, like a uh, rotation okey apa yang orang hebat ulang uh, apa yang orang hebat orang hebat dia akan yang pertama dia akan usaha usaha tu maksudnya apa? Dia akan usaha bersungguh-sungguh. Dia tidak akan buang masa. Pengurusan masa. Dia tidak akan buang masa. Dia tidak akan merungut. Dia akan cari circle yang baik-baik. Tuan-tuan, saya pernah dijemput memberikan talk ya, memberikan ceramah. Uh, adakah anda berada eh whether you are in a circle or uh, or in a cage? Adakah anda berada dalam circle dalam dalam kitaran ataupun anda berada dalam kurungan? Andai kata anda sekarang ini, tuan-tuan dan puan, okey, tidak mendapat sokongan daripada orang-orang sekeliling. Maksudnya apa? Anda sedang berada dalam kurungan. Keluar daripada kurungan tersebut, carilah jaringan. Ingat tuan-tuan puannya, okey? Saya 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 ulang balik, eh. Jika tuan-tuan dan puan berada Okey bersama-sama dengan orang yang tak support tontonan perempuan you berada dalam kurungan bukannya dalam kitaran bukannya dalam circle circle itu adalah orang yang sentiasa share dia punya vibes dia akan kata yes you got this okey contoh dia kata wah wow, okey uh, Anis you can you can do it ah uh, uh, Iskandar you can do it ah uh, uh, Nurul Nurul Ramiza you can do it yes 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 you can do it Alah Iskandar buat apalah anak ni Alah setakat, alah pointer biasa-biasa je Alah kalau, kalau cuti semester tau Semester ni pun tak apa Alah bukannya kita nak kerja apa Kita dah ada kerja Yang ni setakat ada macam Alah belajar-belajar ni Tak belajar pun ada ilmu eh Itu tuan-tuan dan perempuan berada dalam kurungan Keluar daripada kurungan itu Carilah kitaran, carilah circle Buatlah jaringan Tuhan Allah sediakan enam bilion manusia dekat dalam dunia ini. Okey, enam bilion manusia. Saya tuan-tuan dan perempuan, saya pernah berada dalam kurungan. Okey, saya pernah berada dalam kurungan dan saya ingat itu adalah jari, itu adalah uh, kitaran saya. Saya ingatkan, oh ini adalah dunia. Tidak. Rupa-rupanya I need to move. Saya kena keluar daripada tempat tersebut. Okey, saya kena keluar dan tuan-tuan dan perempuan, okey, bila kita keluar dan kita dapat satu jaringan, Okay, kita dapat satu jaringan, kita dapat circle yang baik, Alhamdulillah, kita akan keluarkan potensi diri. Itu yang orang-orang bijak, orang-orang yang hebat buat. Okay, kita ulang apa yang orang hebat buat. Orang hebat buat benda itulah. Okay, dia jaga circle dia. Okay, yang pertama dia jaga circle. Okay, dia jaga masa. Dia tidak, dia, dia tak buat benda-benda yang berfa uh, kurang berfaedah. Okay, dia sentiasa, dia sentiasa menjaga apa yang keluar daripada mulut dia. Okay, right. Dia tidak ikut trend. Dia yang trend setter. Jangan ikut trend tuan-tuan dan perempuan. Kalau orang menari dekat TikTok dan kita rasa benda tu tak bagus, tak perlu buat tuan-tuan dan perempuan. Okay, tak perlu buat. Jangan kata oleh sebab orang buat, jadikan benda tu sebagai satu benda yang viral yang kita nak buat. No. Jangan, jangan malukan diri sendiri tuan-tuan dan perempuan. Ingat eh, Avengers tak ramai. <laughs> Avengers bukan 6 bilion manusia. Okay. Uh, Avengers adalah orang-orang yang terpilih. Adakah tuan-tuan dan puan-puan adalah orang-orang yang terpilih? Ingat. ISEP ada 11,000 11, ,000, 11 ,000 pelajar yang hadir pada hari ini ada 50, lebih kurang 51 orang yang hadir pada hari ini. So you are the Avenger daripada 11,000, 51 orang yang hadir pada hari ini. Meaning that you are the best you dah ulang apa orang hebat buat. Orang hebat buat apa? Orang hebat dia buat perkara yang baik, perkara yang um, memberikan manfaat kepada dia. Itu orang hebat buat. Dan you repeat the same again and again. Ah, okay? Boleh. Habit. Tuan-tuan perempuan. Jaga habit. Eh? Jaga habit. Tuan-tuan perempuan. Ingat eh. Okay. Saya nak uh, apa nama tu saya nak uh, kita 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 a uh, okey okey saya, saya saya nak bacakan dia orang komen a uh, Sheila Anis kata saya setuju Sofian, thumbs up Dila saya setuju puan okey Muhammad Fikri ada seorang tu belajar kat Korea joget K-pop, lepas tu bila tegur keras kepala still buat okey maksudnya apa kita doakan dia a uh, Cik Fikri kita doakan dia dan kita yang make sure kita tak buat benda tu sekarang ni kan um, saya sangat-sangat takut apa tahu. Saya sangat-sangat takut bahawa kadang-kadang kita kita marah orang buat tapi sebenarnya kita pun buat benda yang sama. Uh, kita kita tak suka orang kutuk kita tapi kita pula yang kutuk orang. Uh, kita rasa kita kata orang toksik punya kita yang toksik rupa rupanya. Ha uh, kan kita tak nak macam tu. Okey Izwan Wan hadir. Assalamualaikum Izwan. Sheila watching from uh, YouTube. Ada 138. Eh ada 138 ke? Okey alhamdulillah. Uh, ada satu empat dua. Okey saya tengok balik ada satu empat dua orang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, uh, Sheila uh, uh, ada satu tiga lapan ni saya tengok ada satu empat dua ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Farah Nadia up. Thank you. Thank you. Salwa Hadir Ashraf. You got this. Alhamdulillah. Um, uh, Nurahan saya rasa saya berada dalam kurungan dan kitaran. Good vibe. Good vibes. Alhamdulillah. Azizul, Avengers Assemble <laughs> Saya suka Avengers <laughs> Okay Siti uh, Jasmine hadir, Alhamdulillah Okay um, Hakim, macam mana kita nak tahu Jaringan yang kita nak involve tu Adalah jaringan yang betul Wow, you got me this Macam mana kita nak tahu Adalah saling Membawa kebaikan, sebab itu tuan-tuan dan puan-puan Saya nak kita buat sama-sama Kita buat sama-sama pada hari ini okay, Kita buat sama-sama sekarang ni ya? eh Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ikut saya, ikut saya tu terpomak. Ikut saya. Saya harap ikut saya. Hari ini, hari ini saya fikir yang baik-baik. Saya cakap yang baik-baik. Saya buat yang baik-baik. Okey? Ulang balik, ulang balik, ulang balik. Okey, ulang balik. Tuan-tuan dan Okey. Hari ini saya fikir yang baik-baik saya cakap. Yang baik-baik saya buat. Yang baik-baik. Okey, kita ulang lagi. Kita, ulang sekali. Eh? Kita ulang sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas. Tarik nafas semuanya. Ha, kalau ada kat rumah, buat satu rumah. Buat satu rumah. Biar gegar kat rumah kita pada pagi ni. Ha, kita gegar kat rumah kita pagi ni. Okey. Tarik nafas. Uh, okay, mungkin selepas ni kan kalau ada masa, kalau ada peluang, ruang-ruang kan kita buat secara fizikal insyaAllah ha, InsyaAllah lagi semangat kita kan ha, Lagi semangat kita kalau kita dapat buat secara fizikal lepas ni Okay, kita buat sama-sama tuan-tuan dan puan Hari ini saya fikir yang baik-baik Saya cakap yang baik-baik Saya buat yang baik-baik Yes, yes, yes Alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Andai kata kalaulah sekiranya, okey, kita nak tahu jaringan kita itu betul adalah adakah mereka memikirkan perkara baik, adakah mereka bercakap benda baik, adakah mereka buat benda baik. Evaluate. Tuan-tuan, tuan-tuan adalah orang yang hebat yang datang bersama-sama ni hadir pada saya, bersama-sama dengan saya. Kat sini saya tengok Adam Uh, apa 13 138 okey tuan-tuan dan puan adalah orang-orang yang hebat orang-orang yang terbaik tuan-tuan dan -tuan jadi saya harapkan adalah tuan-tuan check balik adakah aku memikirkan perkara baik perkara baik maksudnya apa adakah aku memikirkan macam mana untuk memberikan manfaat kepada orang lain sebaik-baik manusia okey Nabi Muhammad kata sebaik-baik manusia adalah mereka yang memberikan kebaikan ataupun memberikan manfaat kepada orang lain. Okey. Ba uh, fikir baik-baik, cakap baik-baik. Tuan-tuan dan puan-puan, uh, ada orang kata, "Ala, ala puan Nisha, ala coach, coach, coach. Uh, saya ni uh, mulut je jahat, hati baik. Uh, mulut je jahat, hati baik. Saya tak cakap apa-apa pun." Tuan-tuan, dalam diri kita ada seketul daging. Baik daging itu baiklah keseluruhannya. Busuk daging itu busuklah keseluruhannya. Apakah daging itu adalah hati? Adalah hati, adalah hati. Tuan-tuan bukan saya cakap, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang cakap. Saya quote apa yang Nabi Muhammad cakap. Dalam seketul dalam diri kita ada seketul daging. Baik daging itu, baiklah keseluruhannya. Busuk daging itu, busuklah keseluruhannya. Apakah daging itu? Hati. Jadi tuan-tuan dan puan kalau orang kata hati dia baik, mulut dia mulut dia je. Tak. Ah, kalau kalau hati dia baik, tuan-tuan dan puan mulut dia pun baik, mata dia pun baik, telinga dia pun baik, ni tangan dia pun baik, semua baik. Tapi kalau hati dia ada hmm, problem sikit, adalah problem dekat mana-mana tu. Ah, okay, ada lah problem dekat mana-mana tu. Ha, ingat tu tuan-tuan dan perempuan eh, ingat tu. Ha, okay. Alright. Okay, baik. Um, Aira, macam mana kalau kalau sekeliling uh, sekeliling dah ada positif vibe tapi kecundang akibat masalah tertentu atau masih atau masalah kewangan, apa tips dalam situasi ini? Aira, ingat eh, uh, setiap masalah ada penyelesaian. Setiap masalah ada penyelesaian, setiap masalah ada penyelesaian. Okey. Soalan Aira tadi, saya nak masukkan okey kepada inventory, inventory yang seterusnya. Tadi yang pertama tadi apa? Knowledge. Yang kedua apa? Skills. Yang ketiga adalah motivation, keempat habit. Yang kelima apa? Environment. Okey, environment. Environment inilah nak kena tengok sama ada kita berada dalam circle ataupun kita berada dalam uh, cage kurungan. Dan tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, tuan-tuan dan perempuan, saya nak bagi tahu eh, environment ini adalah bukan semata-mata dengan siapa kita bercakap, okey, dengan siapa kita berhubung, tetapi juga adalah siapa sebenarnya orang yang selalu kita minta pendapat dan juga ceritakan masalah kita. Okey environment kita. Tuan-tuan dan puan zaman sekarang ini adalah zaman AI. Uh, zaman AI tu apa? Apa yang Tuan-tuan fikirkan terus dia akan uh, sebab kita dekat dekat tangan kita ada telefon kan uh, tang ada telefon. So apa yang kita kita apa yang kita fikirkan terus dia akan dia akan terus uh, dia, uh, keluar dekat phone kan dia terus keluar dekat phone. So kita dah, alamak kita nak cari awalnya oh, kita kata kita nak cari barang kan kita nak cari barang uh, Okay, okey kita nak cari barang Tiba-tiba keluar iklan pasal barang tersebut kan dia ada toyol kan zaman ni zaman toyol lah mengikut kita AI tu jadi environment kita memainkan peranan yang sangat-sangat penting ingat eh dengan siapa kita share masalah dengan siapa kita minta pendapat itu memainkan peranan penting environment kita environment kita sebab tu saya nak ulang sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan. Ingat eh, ingat eh tuan-tuan dan puan-puan. Um, cerita pada orang yang anda percaya. Bukan orang yang anda rapat. Okay. Dan tuan-tuan dan puan-puan nak jadi orang yang nak cari orang yang kita percaya, jadilah kita. Kita sendiri perlu percaya tentang percaya pada diri kita. Ramai orang yang dia, cari, dia nak cari orang yang percaya Orang yang dia boleh percaya Tapi dia sendiri tak percaya pada diri dia So that's a problem actually That's a problem Okay kena percaya pada diri dulu Sebab itu saya kata senyum salam sayang Sayang tu pada diri Ramai orang yang tak sayang diri Sanggup bunuh diri Bukan bunuh orang lain Tapi bunuh diri dia sendiri Bunuh diri tu ada dua Tentang orang perempuan Tunggu, Ambil pisau pep Tikam mati Satu lagi Dan satu lagi adalah sebab dia tak percaya pada diri dia dia tak percaya pada diri dia, tuan-tuan dan perempuan Dia tak beri peluang kepada diri dia Untuk buat sesuatu kebaikan Dia tak beri peluang kepada diri dia Untuk mencuba satu-satu yang baru Dia tak memberikan peluang kepada diri dia Untuk ada harapan Okay, tak bagi peluang Hidup ini adalah satu pilihan Tuan-tuan dan perempuan, satu pilihan Apa yang tuan-tuan dan perempuan pilih Itulah yang tuan-tuan dan perempuan dapat Okay, alright um. Okay, baik Um, ingat ya, Aira. Pilih yang terbaik. Okay. Tapi macam mana nak pilih, Coach? Macam mana? Kadang-kadang saya dah buntu, saya tak tahu nak buat apa-apa. Okay, macam ni ya. Aira. Aira bukan kot sorangan eh. Aira bukan kot sorangan. Ada ramai lagi. Okay, ada ramai lagi yang macam Aira. Dan saya pernah berada dalam keadaan Aira. Okay. Aira, yang pertama Aira. Okay, yang pertama cari orang yang boleh you keluarkan. Okay, cari orang yang boleh you ceritakan apakah masalah you. Kena keluarkan. Okay, sebab apa kena keluarkan? Kita sakit perut, kita tengah sakit perut ni kalau kita makan ubat, okay, dia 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 tak jadi apa-apa. Tapi kalau kita buang dulu kan, kita pergi toilet, kita buang dulu. Kita, uh, contohnya kita dah termakan racun, kita buang dulu. Okay, barulah kita masukkan ubat. Uh, barulah ubat tu berkesan kan. Kalau toksik dalam diri kita, diri kita ni toksik, kita tak buang memang tak jadi apa-apa. Memanglah datanglah ceramah ke, motivasi ke, kelas agama ke, apa ke memang tak jadi juga. Keluarkan dulu. So bila kita dah berada dalam keadaan tenang, okey, ingat eh apa motivasi kita nak buat sesuatu benda. Okey, there must be a way. Dan ini saya nak pesan kepada sahabat-sahabat saya pelajar-pelajar AISep -pelajar uh, yang saya hormati dan juga saya kasihi sekalian. Jangan jadi Tuhan. Saya nak pesan eh. Dan bila saya pesan kepada tuan-tuan perempuan saya pesan pada diri saya juga. Jangan jadi Tuhan. Apa maksud jangan jadi Tuhan? Okey, maksudnya jangan settlekan semua benda sendiri. Okey, sampai kita terlupa bahawa kita ada Tuhan. Okey. Berdoa. Kepada yang Muslim saya nak uh, saya saya sendirian saya mengamalkan berdoa dengan Asmaul Husna. Saya berdoa dengan Asmaul Husna. Jika ada sesuatu perkara yang saya ingin minta petunjuk saya akan sebutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya selawat tiga kali. Allahumma salli ala, ala, Allahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Hadi, ya Allah yang Maha memberikan petunjuk. Ya Allah ya Hadi, ya Allah yang Maha memberikan petunjuk. Ya Allah ya Hadi, ya Maha memberikan petunjuk. Berdoalah Berdo dengan Asmaul Husna. Insya-Allah Allah perkenankan. Allah perkenankan. Ya Allah ya Hadi yang Maha memberikan petunjuk ulang banyak kali. Berikan kepada aku petunjuk macam mana aku nak settlekan masalah ini. Okey. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Daripada Allah kita datang, kepada Allah kita kembalikan. Daripada Allah masalah itu datang, kita kembalikan. Kita minta tolong pada Allah. Allah macam mana nak settle masalah ni? Ya Allah, ya hadi yang maha memberikan petunjuk. Okey. Ah ha, ni saya share sebab Aira tanya. Ah ha, okey, baik. Terima kasih. Alhamdulillah. Um, okay. Uh, NFY. Saya sedar setiap masalah ada penyelesaian. Tapi sejak saya diagnosis dengan anxiety attack, saya kerap takut banyak benda. Ah, okay. Uh, sebelum NFY di di di, di diagnosis and uh, NFY pun tak tak tahu kan ada ada anxiety kan ada anxiety tapi bila dah di diagnosis okey uh, tahu kan uh, rasa macam ish aku ada anxiety aku ada anxiety so dah percaya kan diri ada anxiety kan. Dah percaya diri ada anxiety, lepas tu lagi lah dia takut kan betul tak? Kita uh, contoh lah saya cakap Kita kena masuk dalam hutan. Okay, kita masuk dalam hutan. Orang kata, eh dalam hutan tu tak ada apa-apa. Okay je, okay je. Eh aku percaya kau betul, tak ada apa-apa. Sedangkan dalam hutan tu adalah hutan yang penuh dengan haiwan. Tapi bila ada orang kata, it's okay. Alah pergi je. Ah ha, kalau, kalau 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 jumpa harimau ke apa ke alah harimau tu harimau tak betul je itu bayangan je sebenarnya tak ada apa apa pun dan you percaya dan tapi andai sekiranya kalaulah kita ada dekat rumah sekalipun tapi ada orang bagi tahu oi dekat rumah kau tu sebenarnya ada, ada ada orang dah kita pun rasa macam ish dekat rumah pun kita tak selamat okey ingat eh ah okey ingat so maksudnya adalah Percaya bahawa diri kita ada potensi, percaya pada diri kita adalah diri yang hebat dan percaya Allah bantu kita. Ah, okey, percaya. Ah, okey, baik. Alhamdulillah. Ah, Fadli kata ayuh mari berubah ke arah yang lebih baik. Alhamdulillah. Nur Anissa hadir, Siti Hajah hadir. Okey, puan Badaria, coach macam mana nak urus nak urus masa belajar PJJ ini mengikut pengalaman coach. Okey, baik. Terima kasih uh, Puan Badaria Okay, sebelum itu Saya nak settlekan Okay, saya nak settlekan tentang Inventory, potensi Inventory eh, potensi, knowledge Skills, motivation Habits uh, Environment environment, And last but not least is communications Communication ini Tuan-tuan dan perempuan, saya akan Share lagi, okay Saya akan share lagi, tuan-tuan dan perempuan Uh, untuk sesi yang kedua selepas pukul uh, 10.50 nanti. Uh, saya akan share nanti. Uh, itu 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 saya simpan. Siapa nak tahu kena tunggu sampai habis uh, sesi saya. 12.50 hari ini. Uh, okay Okey. Baik. Settle pasal inventory. Sekarang ini saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan. Eh. Saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan. Okey. Macam mana kita nak urus masa dengan baik supaya kita ada potensi yang cemerlang? Ha, okey. Supaya kita ada potensi yang mencemelang. Okey, baik. Tontonlah dan kawan Saya ada satu formula. Okey, yang saya panggil sebagai formula car. C A R. Kenapa car? Sekarang ini car. Car membantu kita untuk mempermudahkan perjalanan kita dari satu tempat ke satu tempat. Okey. Car, kereta ni. Okay, car membantu kita bila kita nak sampai ke destinasi. Jadi saya nak bantu tuan-tuan dan perempuan macam mana nak sampai ke destinasi tuan-tuan dan perempuan dengan selamat. Dan tuan-tuan ingat setiap kereta yang diciptakan mempunyai aa, uh, kadar resisten kepada kemalangan tersendiri. Sebab itu ada ada kereta airbag dia tujuh. Ada kereta airbag dia dua. Tapi dia punya cengkaman tayar Ada kereta yang uh, Apa nama tu, boleh parking sendiri Maksudnya kereta tu tak percaya Tuan-tuan parking ni Dia tak percaya tuan-tuan parking eh Aa, Ingat tu, kereta tu dia cakap eh, Apa you parking ni kan, eh. biar aku parking sendiri ha, Bahaya tu, bila kereta Sini tak percaya pada kita Ada kereta mempunyai sensor kiri, kanan, depan, belakang Kereta Ah, okay so sebab itu Saya keluarkan formula car Tontonan perempuan carilah dekat mana-mana pun tak ada formula Ni saya cipta sendiri dan saya nak share Dengan tontonan perempuan yang hebat Pada hari ini supaya tontonan perempuan Dapat sesuatu ah. Hardi kata youtube dah 150 Alhamdulillah semoga Bermanfaat semoga bermanfaat Okay apakah formula car Siapa nak tahu formula car Boleh tak berikan love kepada saya Uh, boleh tak berikan love kepada saya uh, dekat ruangan komen saya nak saya nak ada love boleh tak? Uh, masih masih bersama dengan saya ke ataupun dah macam alah coach coach saya dah ngantuk dah ni coach ke siapa yang masih bersemangat boleh tak berikan tanda love kepada saya MY Salina terima kasih alah MY Salina je ke yang bagi yang lain tak bagi ke yang lain tak bagi ke Oh. Uh, Okey, ada ada uh, Erin. Ah uh, terima kasih Dila, thank you. Dr Surya, thank you. Ah uh, Muhammad Fikri, thank you. Uh, Surya, thank you. Uh, Fazila Raihan, thank you. NFY, thank you. Nurul Shahida. Uh, Nurah Lee, thank you. Farah Nadia, thank you. Uh, Farid Amir, thank you. Sufian. Emoy Salina, Romario, Salwa, Nur Siti Aisyah, Aisyah Zailani, Asu, uh, Asura Hida, thank you. Azizul Aswad, thank you. Aisyah Razak, Sheila Anis, thank you. Dr. Noraida, Alhamdulillah, thank you. Siti Jasmine, Aman Akbar, thank you. NFY, <laughs> okay. Wow, Alhamdulillah. Siti Sayyidatul Amalina, MB Anime Edit. <laughs> Muhammad, Uh, Muhammad apa ni Muhammad Nazmi Azmirul Siti Azmawi ya Amira Hakim. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. I really appreciate. No, Muhammad Haizi. Thank you so much. Okay. Saya really appreciate. I really appreciate your attention. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Uh, Nurul uh, Sekejap mana tadi? Uh, Nurul Ramizah Okay Nurul Ramizah kata Kalau tempat kerja toxic environment tu Yang susah nak motivate uh, Okay dia macam ni eh okay. uh, Ingat lah uh, Sekeliling kita ramai sangat-sangat orang yang isap rokok uh, Okay ramai sangat-sangat orang yang isap rokok Dan rokok tu bertoxic Okay rokok tu bertoxic Tapi macam mana Macam mana kita boleh kekal hidup Bersama-sama dengan orang yang merokok Adalah apabila kita sendiri percaya bahawa Aku bukan perokok. Aku bukan perokok. Dan aku tidak akan merokok dan rokok itu tidak affected aku. Sama juga dengan Puan Nurul Ramizah. Kita berada di sekeliling orang-orang yang toksik. Tapi kita percaya kita bukan orang yang toksik tersebut. Jangan masuk. Kita percaya kita tak akan masuk dalam environment tersebut. Kita buat kerja kita. Okay, kita buat kerja kita. Dan ingat Puan Ramizah, Tuhan sedang melihat kita. Allah sedang melihat kita dan satu hari nanti percaya puara Miza Allah akan keluarkan kita daripada environment toksik tersebut pergi kepada tempat yang sangat damai dan masa itu kita kita bila ada orang saja bagi tahu aku berada dalam kerja yang sangat-sangat toksik okey kita akan kata aku pernah berada dalam keadaan tersebut percaya bahawa bila kita berada dalam keadaan tersebut sebenarnya kita belajar sesuatu untuk percaya bahawa kita bukan macam tu kita bukan macam tu. Haa, ah, okey? Farah Nadia cakap, okey, coach minta ingatkan semula kebaikan salam. Terima kasih Farah Nadia. Okey, orang orang yang pertama, orang yang pertama tuliskan eh. Orang yang pertama tuliskan, okey. Farah, sekejap lagi Farah, uh, tolong PM saya, okey, tolong PM saya, saya nak berikan hadiah kepada Farah. Okey, saya nak berikan hadiah kepada Farah. Saya nak um, ada, ada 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 hadiah yang saya akan post kepada Farah semoga bermanfaat. Uh, saya suka buku, dan saya nak uh, sh, uh, saya nak hantar hadiah buku kepada Farah. Uh, Alhamdulillah. Sekejap lagi uh, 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 sekejap lagi saya akan share nombor saya. Okay. Okay. Uh, nanti Farah Farah boleh PM saya. Eh? Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah semua orang semua orang baru nak ingatkan tu. <laughs> okay. Guys. Tuan-tuan uh, eh. Nampak eh. Nampak sekarang ni eh. Uh, car. Ingat eh. Kau. K ini adalah apa? Kereta, kita akan cari kereta Yang paling pantas sekali Okay, dan kita akan cakap, wow Kereta yang paling pantas apa? Kereta yang paling pantas, Ah Kita akan mencari kereta yang boleh membawa Kita dengan sangat-sangat pantas Sebab itulah saya come up dengan formula car Okay, sebelum Saya come up, sebelum saya Ceritakan kepada tontonan perempuan formula car Okay, saya nak bagi tahu kepada tontonan perempuan Saya nak menjawab soalan tadi tu Okay. Uh, oh, Muhammad Fikri kata to uh, Toyota Supra. <laughs> okay. Baik, tuan-tuan taut dan perempuan eh. Um, kenapa kita kena bagi salam? Okay, kenapa kita kena bagi salam tuan-tuan taut dan perempuan? Salam ni dia sebenarnya adalah kita bagi salam sunat, kita jawab salam wajib. Salam ini dalam bahasa Arab bermaksud sejahtera. Okey, ada ada um, para pelajar saya yang bukan Islam, bila saya bagi salam, dia takut nak bagi nak, nak jawab salam. So saya kata tak apa. Salam itu sebenarnya adalah salam sejahtera, peace be upon you. Dalam bahasa Inggeris lah dalam bahasa Inggeris kan? Oh, you are English. <laughs> kan? Uh, English ah uh, assalamualaikum. Salam sejahtera ke atas kamu. Sebenarnya kalau nak cakap nama saya, salam sejahtera ke atas kamu. Salam sejahtera ke atas kamu juga. Okey, baik. Tuan-tuan dan perempuan. Sekarang ini kita berada dalam keadaan yang bermasalah sebab apa kita kurang berdoa. Dan ingat tuan-tuan dan perempuan. Okey. Untuk kita nak mempercepatkan Allah mengabulkan doa kita. Kan kita ni kan jenis yang orang yang tak sabar. Manusia ni kan orang yang tak sabar. Kita nak cepat je. Okey, apa yang kita buat adalah kita kita, kita, kita yang nak senang eh Saya bagi trik kepada tuan-tuan perempuan Nak senang eh Nak mudahkan Nak mempercepatkan doa kita termakbul Okay Dengan kita mendoakan orang lain Sebab itu jika ada masalah Tuan-tuan perempuan Doakan orang lain Okay Saya share apa yang saya buat Tuan-tuan perempuan Okay uh, Bila saya berada dalam keadaan stres Banyak benda saya kena settlekan Banyak benda yang saya kena buat Dalam satu masa dan sebagainya Saya pun manusia tuan-tuan perempuan Saya manusia Okey Saya Saya manusia uh, Okey Aku cerita kebaikan salam Saya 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 manusia Bila saya manusia tuan-tuan Kalau nak kata menangis uh, Saya pun menangis Walaupun saya nangis Dekat husband saya uh. Bukannya apa Saya cakap uh, Apa saya penat <laughs> Orang Jawa kata Cengeng <laughs> Ada orang Jawa ke kat sini Ada orang Jawa ke Cengeng Cengeng ni manja kan uh. Saya penat Saya kata Okey Uh, bila kita ada banyak benda kita nak buat tuan-tuan dan perempuan, ingat ya benda ni ya. kita doakan orang lain. Paling mudah tuan-tuan dan perempuan. On the way kita nak pergi mana-mana eh. On the way kita nak pergi mana-mana. Uh, okay. On the way kita nak pergi mana, mana. Okay. Kita akan tengok kan. Saya nak share satu trik dengan tuan-tuan dan perempuan. Trik. Tuan-tuan dan perempuan boleh cerita kat semua orang. Okay. Trik apa dia? Tuan-tuan. Bila ada masalah, doakan orang lain. Okay. Doa macam ni, ya Allah mudahkan urusan orang. Contoh eh, masa saya tengah saya tengah bawa kereta ni, saya tengah bawa bawa, bawa kereta dan saya kena pergi meeting dan saya kena buat presentation dan sebagainya. Saya akan cakap, ya Allah ya Tuhanku mudahkanlah orang dalam kereta sebelah ni. Ya Allah mudahkanlah orang dalam kereta sebelah ni, ya Allah. Mereka tak tahu. Tapi malaikat sebelah kita tahu. Dan mereka akan kata, dan malaikat ini yang sebelah-sebelah kita ni dia akan cakap, ya Allah Orang ini sedang mendoakan saudara-saudara yang dia tidak kenal Engkau mudahkan urusan dia Dan ini sebenarnya yang saya belajar daripada guru saya, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Guru saya ajar saya Dia kata, Nisha, kalau engkau ada masalah, kau buat macam ni Kalau engkau penat, kau buat macam ni Kalau engkau, kau doakan orang lain Tanpa mereka tahu Dan kau doakan orang yang kau tak kenal jadi bila saya nak pergi office saja saya kata ya Allah ya Tuhan ku mudah kalau orang dalam rumah ini. Oh mudah kalau orang dalam rumah ini. Ya Allah mudah kalau orang dalam kereta kereta warna kuning tu, kereta warna putih tu. Kereta. Ya Allah mudah kalau orang yang uh, kereta dia berplate nombor. Kalau tepi-tepi jalan um, saya tengok ada orang tengah berniaga. Ya Allah ya Tuhan ku murahkan rezeki ke peniaga ni ya Allah. Kau berilah kekayaan kepada Mudahkan urusan dia. Sepanjang jalan tuan-tuan dan puan-puan. Sepanjang jalan tuan-tuan, believe me or not, suddenly tuan-tuan, miracle, miracle happen. Saya tak boleh cerita kepada tuan-tuan dan perempuan. Apa benda, tuan-tuan dan perempuan kena buat sendiri. Kena buat sendiri. Okay, kena buat sendiri. Berdoa memudahkan urusan orang yang kita tak kenal. Okay, orang yang kita tak kenal. Okay. Uh, tuan-tuan dan perempuan kena buat. Kalau kalau tak buat, nanti dia tak jadi. Okay, tak jadi. Dan tuan-tuan sekejap lagi saya akan share nombor telefon saya. Saya akan share uh, saya punya ni yang boleh kita keep in touch. Uh, bila tuan-tuan buat, dapat testimoni, jadi pada diri tuan bagi tahu pada saya. Coach, saya dah buat tapi tak jadi. Tapi kalau tuan-tuan cakap macam tu, tuan-tuan adalah orang yang pertama. Sebab bila saya share dengan peserta saya, student saya, semuanya kata, Coach, Madam, benda ni jadi miracle. Seorang pelajar saya dia terlewat bangun, dia terlewat bangun. Okey, dia terlewat bangun nak pergi ke uh, uh, sebelum ni lah sebelum uh, sebelum PKP. Dia terlewat bangun nak pergi ke nak pergi ke uh, apa nama tu? Nak pergi ke kelas. Dan apa yang dia buat? Ya Allah ya Tuhanku, okey mudah kalau uh, urusan kawan-kawan aku ni. Ya Allah ya Allah mereka sedang tidur. Ya Allah bantu aku, bantu mereka, bantu mereka, bantu mereka, bantu mereka. Dia cakap dalam keadaan yang takut. Sebab dia takut diri dia bukan takut dia, Ya Allah, bantu mereka, bantu mereka, bantu mereka. Dia sampai saja ke kelas. Lecturer tak masuk lagi. So dia kata kepada saya, "Madam, saya nak cerita pada madam benda ni miracle saya, saya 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 takut." <laughs> miracle dia takut pula miracle. <laughs> dia takut pula bila jadinya miracle. Dia kata saya lambat masuk dalam kelas. Bila saya dah masuk dekat dalam kelas, rupa-rupanya lecturer tak masuk lagi. Dan bila saya masuk, saya duduk sahaja. Tiba-tiba lecturer masuk dan lecturer kata dia ada meeting sebelum tu. Dan saya saya takut masa tu. Uh, adakah lecturer itu meeting sebab doa saya yang dah termakbul? Saya takut. <laughs> dia takut pula bila doa dia makbul. <laughs> kan? Uh, okay. Alright. Uh, so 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 bila jadi macam tu kan dia macam ah saya kata kat alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Okey. Um, apa nama tu? Saya tengok ada saya tengok ada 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 soalan dekat dekat ruangan chat. Okey. Uh, saya nak share sedikit tuan-tuan Saya nak share sedikit uh, formula ka. Boleh eh? Boleh eh? Sekejap lagi saya saya, saya jawab soalan. Boleh eh? Izinkan saya boleh eh? Kalau yang boleh boleh tak beri thumbs up? Boleh tak? Boleh tak saya teruskan? Saya, saya, saya nak bagi tahu tentang formula ka dulu. Boleh tak? Boleh tak? Boleh boleh boleh, boleh tak berikan thumbs up kepada saya? Uh, lepas ni saya akan terus jawab soalan-soalan yang ada dekat, dekat ruangan chat nanti. Uh, okay. Alright. Boleh, boleh. Terima kasih. Okay. Yang pertama tuan-tuan dan perempuan. Okay. Macam mana nak menguruskan masa? Ikut guna formula car. Yang pertama adalah tuan-tuan dan perempuan. Clock. Jaga masa. Clock. Jaga, bukan jaga masa. Jaga jam. Tuan-tuan dan perempuan, okey, uh, bukan saya nak tunjuk jam saya, uh, jam saya cakap, oi, Alah, coach ni nak tunjuk jam coach ke? Tak, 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 tak. Saya nak tunjuk, uh, saya nak tunjuk jam. Saya nak tunjuk jam bahawa saya pakai jam. Okey, saya pakai jam. Jam saya ni murah je tuan-tuan dan perempuan. Uh, jam saya ni murah, saya beli waktu diskaun. Uh, okay. okey, jam murah, jam mahal sama je tunjukkan waktu. Sekarang pukul 10, 20, 7. Sama je waktu. Saya pakai jam seratus ringgit pun pukul ni. Tonton pakai jam seribu ringgit pun menunjukkan waktu yang sama juga. Sama juga. Sama, sama, sama. Okay, sama. Okay, clock. Kenapa saya kata jam? Jaga jam. Okay, ramai orang yang dia tak sedar sebab dia tak pakai jam. Sebab dia tak ada jam dan dia tak tengok jam. So bila dia tak tengok jam, dia tak jaga masa. Kita, kalau kita sayang anak kita, kita macam kita tengok-tengokkan kan, kita macam eh anak kita mana? Eh anak, anak, anak mana? Kita sayangkan suami kita, <laughs> sayangkan suami kita jadi macam mana? Kita tengok dia, kita tengok handphone dia, <laughs> kan? Ah kita tengok dia nak pergi mana, kita tengok jadual dia. Kita tengok. Jadi tuan-tuan dan nak urus masa, tengok jam. Sekarang saya ada dekat dalam bilik study dalam library saya tu tuan, -tuan dan puan Saya ada jam dekat dekat dinding, saya ada jam kat tangan, saya ada jam dekat komputer saya Saya ada jam dekat handphone saya Tengok jam Bukan tengok masa eh, tengok jam Kalau tuan-tuan dan perempuan tak tengok jam, tuan-tuan dan perempuan tak tahu masa lah Okay, tak tahu masa apa So, tengok jam, jaga clock, clock, okay, jaga clock Uruskan masa, kena selalu tengok jam Okey. Yang kedua. Okey, yang kedua apa? Bila tontonan perempuan tengok jam, okey, bila tengok jam, takkan tengok je, oh tengok je. Okey, tontonan perempuan ambil action, A C is clock, A is action. Ambil ambil tindakan berdasarkan kepada masa tersebut. Okey, ambil. Tindakan. Contoh eh, contoh. Alah, sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 10.30 Okay, nak tengok handphone That's your choice Ingat hidup kita adalah satu Pilihan Hidup kita satu pilihan Okay, uh, saya diberitahu Masa saya 8.40 Sampai 10.40 Saya tengok jam, saya ada masa lagi 10 minit Dan saya ambil action Untuk saya cukupkan Masa tersebut Action, A is action Masalah orang sekarang ni tak kisah pasal masa, tak tengok jam, tak ambil kisah pasal action That's the problem Okay, that's the problem Dan problemnya lagi satu adalah apabila dia tak tuliskan So tuan-tuan dan perempuan, tolong tulis, saya dekat sini kan Dekat depan saya ni ada buku Okay, dekat depan saya ada buku Okay, dekat depan saya ada phone Okay, dekat tepi-tepi saya ni, tepi-tepi ha, saya ni sekejap lagi mungkin saya boleh saya boleh tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan uh, library saya. <laughs> uh, I do have mini library. <laughs> uh, saya saya suka tunjukkan mini library saya sebab apa? Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan knowledge is the most important. Membaca itu jambatan ilmu. Baca. Kalau tu kita tak baca, kita tak boleh buat apa-apa. Kena baca. Ah, uh, okay. Alright. Tuan-tuan dan perempuan, Eh? Okay. Uh, nanti saya akan tunjukkan. <laughs> kan? Nanti saya nanti saya, saya nanti saya tutup uh, saya punya ni saya saya tunjukkan uh, library saya. Okay. Action. Kena tuliskan waktu sekarang ni nak buat apa. Ramai orang tak buat to do list. Okay. Ramai orang tak buat to do list. Tolong tuan-tuan dan puan nak berjaya lepas ni buat to do list. Buat to do list. Okey, buat to-do list. Saya ni kalau kat sini kan, tontonan perempuan saya, saya tunjukkan kat perempuan. Okey, yang tadi kan, yang ni yang yang ni ada buku, ini ada planner. Ini sebenarnya planner saya. Okey, ini saya ada planner. Okey. Oh nampak tak? Oh dah macam YouTuber. <laughs> dah macam YouTuber. Ah, <laughs> uh, ini planner saya. Okey, ini buku saya. Okey, uh, saya ada lagi uh, yang saya tuliskan. Okey, to-do list saya. Ah, uh, ni ada uh, Lama ah kan saya nak tunjukkan to do list saya. Ah bukan semua saya tunjuk ni. Kenapa nak saya nak tunjuk kepada tuan-tuan perempuan? Maksudnya apa? Tuan-tuan ingat eh buat apa benda yang uh, orang berjaya buat. Buat apa benda yang orang berjaya buat. Buat apa benda yang orang berjaya buat. Ulang balik je. Tuan-tuan ulang balik. Alah, to, uh, alah coach saya ni malas nak menulis. Saya surrender. Saya surrender. Kalau malas Kalau ada penyakit malas, saya surrender Saya cerita macam mana pun, dia tak adakan buat So action is the most important things. Tengok jam Ambil action A is action. Lepas tu uh, R tu apa? R tu apa? Okay, R. R adalah Reward. Reward. Ramai Orang yang dia nak minta orang Reward dia. Tapi dia tak reti nak reward diri dia sendiri. Dia tak reti nak reward diri sendiri. Dia tak reti nak puji diri sendiri. Uh, puji diri tu maksudnya bukan narsisis ya. Um, ambil selfie. Ambil selfie. Uh, uh, alamak comotnya hari ni, tuan-tuan. <coughs> kita tak akan letakkan gambar kita yang paling comot sekali di social media. Kita tak akan tuan-tuan dan puan-puan ha, Jangan jadi narsisis ha, Kita akan Kita akan selfie yang ke seratus Dan seratus kali itulah yang paling cantik sekali Baru kita tuliskan dekat orang Alamak hari ni nampak gemuk Tuan-tuan <laughs> Jangan buat saya sedih tu tuan-tuan uh, ha, Jangan buat saya sedih <laughs> ha. Okay Wah, okey okay. Puan Dila kata, coach guna konsep RCA, rasi cermin ajaib. Ah, okay. Baik. Reward. Reward ni apa? Okay. Reward. Kita bagi reward pada diri kita sendiri. Okay. Bagi reward pada diri kita sendiri. Maksudnya apa? Bila kita buat sesuatu benda, kita sendiri kena bagi reward. Ah, okay. Reward. Puji diri sendiri. Puji maksudnya. Contoh. Contoh. Tadi... Okey, katalah sekarang ini, sekarang ini, okey, Uh, daripada pukul 10 uh, daripada pukul 8.40 sampai 10.40 aku dah join session coach Nisha. Okey, apa reward yang aku nak? Okey, sekejap lagi aku nak pergi makan McD sebagai contoh sebab kita suka makan McD. Sebab dan berpunya kita tahu apa yang kita suka. Kita tahu apa yang kita suka. Ha, okey. Kita tahu kita tak perlu kat orang lain tahu apa yang kita suka. Kita sendiri tahu apa yang kita suka. So kita kita buat apa yang kita suka. Contoh macam saya kan. Uh, kenapa saya kenapa saya saya share dengan tontonan perempuan pasal diri saya? Sebab saya nak bagi tahu kepada tontonan perempuan bahawa tontonan perempuan tak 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 you are not alone. Okay, you are not alone. Saya pun sama juga macam diri tuan-tuan perempuan. Saya, saya nak bagi tahu bahawa saya bukanlah orang yang hebat, orang yang bijak. Tak. Allah pilih saya untuk share dengan tuan-tuan perempuan sebab Allah dah meletakkan saya dalam satu keadaan yang yang sangat tough dan saya tahu apa perasaan tuan-tuan dan perempuan. Saya tahu apa perasaan tuan-tuan dan perempuan. Sebab saya dah pernah alami. Dan tuan-tuan dan perempuan mesti kata, Alah, saya suka tengok coach senyum, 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 senyum. Saya suka. Sebab apa? Sebelum saya senyum, saya dah menangis dah. Saya dah puas dah menangis. Untuk, jadi, lepas pada ni, saya nak tuan-tuan dan perempuan senyum macam saya. Ah, uh, senyum macam saya. Apa-apa yang berlaku pun is okay. It's okay. It's very okay for me. Okay, Puan Nurah kata relate, saya suka reward diri dengan makan McD. <laughs> saya kalau saya stres kan, Tuan-Tuan dan Puan, saya pergi cari sushi. <laughs> saya pergi makan sushi, saya suka sushi. Tak, waktu stres je makan sushi, waktu lain saya tak suka. <laughs> Okey, pelik kan? Maksudnya kalau Tuan-Tuan dan Puan pelik tu tak, tak, tak. Orang kata apa? orang uh, kata apa, tak kisahlah kan? Sebab saya pun pelik juga. <laughs> Okay Alright Saya full kata Saya dapat sambut ISAP Saya beli cincin emas 2G ha, Saya memang suka reward diri sini Tapi orang nampak saya macam boros um, uh, Saya full uh, beli cincin emas 2 gram uh, Saya uh, Saya saya nak share uh, Jam ni eh Okay jam ni Jam ni sebenarnya murah je Okay jam ni murah je uh, Saya beli uh, Sebab ada diskaun <laughs> Okay ada diskaun Dia bukan kata ni eh saya sebab saya suka emas. Aa, macam macam ni taklah. Okey, saya suka emas. Okey, saya cari, saya kata lama macam nak cari, macam nak cari jam yang kala emas. Saya punya pergi ribu ni kan. Aa, nak beli yang beribu-ribu tak mampu. Okey kan? Ah so so saya cari saya kata lepas saja saya habis uh, ada satu benda projek saya buat ni saya nak reward diri saya sendiri. Masa saya buat master pun sama juga. Saya reward diri diri, diri saya sendiri dengan saya beli um Uh, masa uh, dengan uh, masa saya habis eh uh, buat master saya minggu yang uh, apa semester pertama saya beli jam. Ah uh, saya saya suka beli jam. Saya beli jam. Jam tu harga dia jam uh, harga masa tu 112 ringgit. 112 ringgit Jepun. Okey, uh, tapi oleh sebab saya su saya saya suka jam tu, so saya reward diri saya. Okey, tuan-tuan jangan tunggu orang lain reward kita eh, jangan tunggu. Kita sendiri reward diri kita sendiri. Ah, okay. Baik. Uh, Muhammad Afikri, reward diri yang uh, best pusing satu Malaysia. Sam depan pun uh, pun dan bersemuka kan. InsyaAllah, insyaAllah. Ah. Uh. Ada orang dia suka, dia suka, dia suka travel. Ah, uh, okay. Ada orang dia suka travel. Boleh, tak ada masalah. Um, Okey, Azza, Azza, betul, reward diri sendiri setiap hari tak memerlukan duit yang banyak pun untuk reward. Masak makanan yang sedap untuk diri sendiri juga satu reward untuk diri kita. Kita akan kita akan rasa miracle of the day. Betul tu Azza, betul sangat-sangat. Ah, -sangat. uh, kalau saya kalau kalau saya masak kan, saya suka masak sup kaki ayam. Orang kata Serious lah kau makan sup kaki ayam. Saya suka. <laughs> saya suka sup kaki ayam. Ha. So ini diri kita, hanya kita saja yang tahu apa yang kita, apa yang kita suka. Ah, okay. Nadila kata all is well, all is well. Amin, amin, amin. Okay. Alright. Uh, Nur Raihan, coach punya penyampaian best sangat. Alhamdulillah senang faham dan senang masuk. Saya suka. Saya pun suka Raihan. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Bersama-sama dengan saya pada hari ini oh, uh, YouTube ni saya pakai akaun suami tu naik nama Saiful. Ah uh, saya Tina. <laughs> Terkejut saya Saiful beli emas. Ah. Uh, ataupun ataupun tak apa. Tak apa puan Tina guna duit Encik Saiful untuk beli emas tu. Ah uh, itu pun boleh juga tu. Itu pun satu motivasi juga tu. Uh, Okey. Alright. Okey, baik baik baik. Okey oh, Farah kata sedapnya sup kaki ayam. Sup kaki ayam uh, sedaplah sup kaki ayam kita geng. Ye, kita geng puan Salwa, kita geng, kita geng. ah, okey. Uh, Muhammad Izuddin kata tiada siapa yang lebih mengenali diri kita lebih daripada diri kita sendiri. Betul, betul, betul. Alhamdulillah. Betul, betul sangat-sangat. Okey. Baik. Sekarang ni uh, jam dah ada lagi 2 minit ah uh, ke 10.40. Okey. Okay um, saya tengok dekat sini ada banyak soalan. Okay. Um, Tuan-tuan dan perempuan, uh, kita rehat sebentar. Pergi ambil air dulu boleh tak? Pergi ambil air saya tahu semuanya sedang happy sekarang ni. Pergi ambil air, buat air. Okay. Uh, ambil biskut dan sebagainya. Uh, saya tak naklah benda ni macam kelas sangat kan. Oh Tiba-tiba ambil macam betul-betul nak duduk. No, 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 no. Tak nak, tak nak. Kita pergi ambil biskut. Ambil, ambil... Um, uh, apa ambil ambil gula-gula dan sebagainya pergi ambil air dulu pergi toilet sebab saya tahu ada yang nak pergi toilet ni tapi takut takut tertinggal. Okey, kita rehat sebentar boleh tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Uh, sekejap lagi kita kita join. Uh, sekejap lagi kita kita buat sharing lagi. Ah uh, pukul 10.40 kita berjumpa, uh, 10.50 kita berjumpa sekali lagi. Boleh tuan-tuan dan -tuan, puan-puan? Okey, kita berjumpa sekali lagi pukul 10.40. Saya kembalikan kepada Aman. Ah uh, saya saya kembalikan kepada Aman. Untuk kita berehat sebentar. okey um, aman okey okey baik okey selesai bengkel pertama kita pada pagi ini uh, terima kasih diucapkan kepada coach Nurul Nisa di atas perkongsian yang amat bermakna kepada semua pelajar sebentar tadi di dalam bengkel kenali potensi diri pengurusan masa dan kemahiran pembelajaran dan hadirin sekalian kita akan berehat seketika dan sesi berikutnya akan bermula pada jam 50 minit pagi untuk bengkel yang kedua iaitu how to graduate on time sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidah hadirin sekalian, anda diminta untuk bersedia kerana majlis akan bermula sebentar sahaja lagi. Seterusnya, majlis mempersilakan Coach Nurul Nisa binti Muhammad Syah untuk meneruskan sesi bengkel yang kedua iaitu how to graduate on time dealing with cosmetic uh, cosmet, lecturer, supervisor and media sosial. Dipersilakan. Baik, terima kasih diucapkan kepada saudara Aman. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, um, apa khabar uh, yang sedang menonton sekarang ini? Uh, masih lagi bersama dengan saya ke? Boleh tak um, tuliskan komen? Uh, okay, uh, tuliskan hi di ruangan komen uh, Supaya saya tahu anda masih lagi bersama-sama dengan saya uh, Boleh tak tuliskan? Ah ada Akmal, Aa, ada Aman, Asri Ashraf. Ah alhamdulillah. <coughs> Hai coach. Ah Hazira kata masih alhamdulillah alhamdulillah. Okey. Tadi saya tengok uh, ada sahabat kita kat sini kan. Uh, ada Surya. Coach saya ada kelas jam 11. Saya mohon diri dulu nanti tengok balik kat YouTube. Assalamualaikum. Salam Surya. Terima kasih. Andai kata kalau Surya tengok uh, siaran ulangan nanti uh, saya ucapkan tri, jutaan terima kasih kepada Surya kerana masih lagi kerana sudi uh, sambung untuk lihat uh, rakaman video ini. Alhamdulillah. NS, hello, selamat pagi, hello, hi, Azmi ada, Puan Madali ada, okay, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay, boleh tak sebelum kita sambung uh, di ruangan, kom, uh, di, uh, untuk sesi yang kedua, boleh tak tuliskan dekat ruangan komen tuan-tuan dan perempuan? Um, apa satu perkara, satu perkara je yang saya nak tanya. Apa satu perkara yang tuan-tuan dapat dalam perkongsian sesi satu saya tadi? Boleh tak tuliskan dekat ruangan komen? Uh, satu perkara, saya, saya minta satu perkara je. Tuliskan dekat ruang komen, boleh tak? Apa yang tuan-tuan dan perempuan dapatkan uh, waktu saya share. Uh, Ashraf kata, kah. Uh, Alhamdulillah. Aman. Dapat semangat. Wow, hebat, hebat. Um, kita ada uh, Miss Fira. Miss Fira Fattah. Salam. Uh, Nazmi, Fadia dapat buku dari coach. <laughs> uh, Anis, uh, about about to do list. Uh, sekejap, eh. mana tadi, mana tadi adik? Okay, about to do list. Um, Akmarul dapat ilmu. Ilmu apa tu Akmarul? Share sikit dengan saya boleh tak? Hakim, bercerita dengan orang yang kita percaya. Nur Hafizah, salam sayang. Mama Nur Fikri, percaya pada diri sendiri. Alhamdulillah. Okey, Nurul Liana, clock. Saya perasan saya tak suka sangat pakai jam, coach. Jangan ah, lepas pada ni pakai jam. Dia pakai jam dan tengok jam. Uh, ada orang dia pakai jam tapi dia tak tengok pun jam tu. Kesian kat jam. Okey. Um, okay. Azizul Aswad, motivation, motive to, uh, motive to take action, to do action. Okey. Nur Hafizah Zainuddin, percaya. Uh, Salwa Salim, tips car. Aira Zakaria, dapat ilmu-ilmu bermanfaat. Ilmu apa tu? Share sikit, share sikit. Ilmu apa tu? Uh, Aiman, Arsyad, dapat ilmu baru dalam pekerjaan. Ah, share lah sikit. Ilmu apa tu? Uh, Haa. Nur kata kurungan atau jaringan. Aisyah, knowledge dan skill sama dengan wise. Puan Badaria, saya tengok. Badaria, guna dua tangan kiri kanan untuk aktifkan otak kiri dan kanan. Betul. Anis kata reward diri sendiri. It's me, bo it's me, bo bobo. K, uh, Siti Unisa, ilmu motivasi diri. Okay. Eh, uh, <laughs> uh, sama dek. Muhammad Nafikris, salam saya resort. Alah itu lain tu. Dia salam, dia sal, uh, dia ada senyum salam sayang. Uh, okay, okay, okay. Saya nak bacakan semua ni sebab saya ni appreciate anda te, uh, telah sudi untuk menaik okey untuk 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 tuliskan di ruangan chat uh, so saya nak saya, saya nak bacakan semua Nur Raihan kata cara nak menenangkan diri selama satu hari dengan amalkan 3S selama 3 minit saja lepas bangun tidur yes betul Raihan please do that Okay, please do that. Uh, kejap lagi, uh, kejap lagi kan dah habis ni. Kita kailulah sekejap. Uh, tidur sekejap 10 minit tu. Uh, buat benda tu. Dan you akan rasakan kelainan dia. Uh, Sufian, banyak doakan yang baik-baik dekat orang lain ketika kita susah. Okey, ketika kita susah dan senang. Ah, Okey, baik. Dolina, masih ada ni coach dari Miri Sarawak. Sebelah, uh, sebelah ready for the next class. Kat phone dengan coach kira otak kiri bos. Kira otak otak aktif bos side ke ni coach. Wow, terbaik. Terbaik Dolina, terbaik, terbaik, terbaik. I I I pray that you know, everything that you do yeah, that that you do will be smooth insyaallah dolina i really appreciate terima kasih uh, dolina masuk dalam kelas dan sebelah dengan dengan coach sebelah dengan kelas dolina sekejap lagi saya sharekan um, Nombor saya, tolong WhatsApp saya, saya ada hadiah lah untuk Dolina. Saya ada hadiah untuk Dolina. Terima kasih banyak-banyak. Saya ada saya ada hadiah nak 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 bagi nak nak, bagi, nak nak bagi nak nak dipostkan ke Miri Sarawak because I really really appreciate your effort, okay? Uh, terima kasih sangat-sangat. Saya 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 teruja lah. Saya teruja dengan pelajar-pelajar ISAP yang ada pada hari ini. Ah, uh, okey, terima kasih. Ah, uh, Sharifah uh, kata, Uh, hi, sorry just join ilmu motivasi diri uh, You got this, Alhamdulillah uh, Apa lagi, apa lagi sekejap uh, Fasiha, hi Fasiha Izudin Potensi diri memerlukan pengetahuan, kemahiran, pengalaman Asbab dan tujuan serta kesedaran Agar matlamat potensi diri dapat dicapai Alhamdulillah uh, Siti Yuniza kata Doa dan Asma'ul Husna. Baik, Alhamdulillah. Nur Syaira dapat kenal coach. Saya pun dapat kenal Nur Syaira juga. Terima kasih. Uh, Dolina, satu perkara otak kiri, otak kiri, otak kanan. <laughs> Alin, terima kasih coach. Uh, Hazira kata avoid toxic environment. Farah Nadia, thumbs up tiga kali. Thank you, thank you, thank you. Aisyah, positif and negatif itu perlu dalam kehidupan. Uh, nurul Ijlah buat apa yang orang berjaya buat Yes, yes, yes Farah Nadia kata Okay, perbaiki uh, pengurusan masa Alhamdulillah, terima kasih Meaning that so many things that you have learned today Okay, banyak benda yang anda semua dapat uh, Fasiha kata 3S Senyum, salam, sayang Okay, so sekarang ini saya nak uh, teruskan Uh, dengan sesi yang kedua iaitu how to GOT, how to Got, <laughs> how to GOT, graduate on time, dealing with classmate, lecturer, supervisor and med source, uh, media sosial. Tapi sebelum saya pergi pada sesi kedua, saya nak jawab. Okay, saya nak jawab sikit ada soalan yang dikemukakan sebelum kita berhenti rehat tadi. Okay, ada soalan saya nak bacakan eh. Um, ada soalan tadi kan. Uh, sekejap ya. Saya, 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 saya scroll balik ya atas, atas ni. Okay. Uh, okay, saya scroll sekejap. Saya scroll sekejap. Okay. Sebab saya, sebab saya nak menjawab. Okay, saya nak menjawab soalan tadi. Okay. Okay. Uh, Okey, dar daripada NFY. Okey, NFY tadi soalannya pada pukul 10.18 tadi eh, bagaimana pula ahli keluarga sendiri toksik? Nak lari tak boleh. Mereka lah salah. Mereka lah salah seorang punca menyebabkan saya anxiety. Okey, baik. Terima kasih NFY. Okey. NFY, saya nak saya nak share dengan uh, NFY eh. Okey. Dia macam ni, keluarga pun salah satu Daripada environment juga, okay Keluarga pun salah satu daripada environment Dan setiap daripada kita diduga dengan Pelbagai, dengan pelbagai Cerita, okay, dengan pelbagai cerita Dan bila saya nak Ceritakan sikit lagi, saya nak ulang balik ya eh? Okay Andai sekiranya, okay, andai sekiranya kalaulah, okay Suami kita, adik kita Ayah kita, merokok Okay, dan kita tak suka orang yang Merokok Okey, apa yang kita buat? Masa orang tersebut merokok, kita akan tutup Kita akan tutup hidung kita Kita tak nak, kita tak nak, uh, kita tak nak apa nama tu, kita tak nak bau rokok Okey, kita akan tutup hidung kita Okey, itu satu Okey, yang kedua Okey, yang kedua Bila orang sedang merokok dan kita tak suka, kita akan bangun Okey, kita akan bangun dan kita akan beredar Bukan sebab kita tak hormat dia Kita hormat dia tapi kita tak suka Action dia Okay? Kita tak suka apa yang Dia buat, action dia Kita tak suka apa yang uh, apa action dia Jadi tuan-tuan dan perempuan Okay, bila kita nak kata Ahli keluarga kita sendiri yang toxic Okay? Ahli uh, keluarga kita sendiri yang toxic Apa yang kita boleh buat tuan-tuan dan perempuan Yang pertama Okay? Mereka ahli keluarga kita. Memang kita tak boleh buat apa-apa. Tapi apa yang kita boleh buat adalah elakkan diri daripada kita berjumpa dengan mereka. Elakkan diri. Okay? Bukan kita putuskan hubungan. Bukan putuskan hubungan. Okay? Tapi kita elakkan diri daripada kita berjumpa dengan mereka. Okay? Elakkan diri. Okay. Yang kedua. Okay. Jika boleh. Jika boleh. Okay. Bukan saya suruh keluar dari rumah eh. Bukan saya suruh lari dari rumah. Tapi keluar daripada rumah tersebut boleh uh, duduk dekat rumah yang lain. Okey, duduk dekat tempat yang lain. Okey, elakkan diri. Bukan saya suruh ingat eh, bukan saya suruh memutus hubungan tidak, tapi for the time being, for the time being, okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh duduk berasingan daripada mereka. Elakkan daripada berjumpa dengan mereka. Kalau nak jumpa sekali-sekala boleh. Okey, jangan selalu. Ingat, kita yang kena jaga diri kita. Tak ada orang lain yang akan jaga diri kita. Okay, tak ada orang lain. Kita yang kena jaga diri kita. Kita kena decide tentang diri kita sendiri. Okay, kita kena decide tentang diri kita sendiri. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, pilih benda yang boleh membahagiakan kita. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang dia tak dia tak berapa dia tak boleh dia tak boleh dengan family dia dia adakan family angkat dia bukan sebab dia nak tolak family dia tidak Okay, dia keluar dan mencari environment yang menyokong. Kalau tuan-tuan dan perempuan tak dapatkan environment yang menyokong tuan-tuan dan perempuan, saya minta maaf sangat-sangat, you are in trouble. Okay, you are in trouble. Just go outside and get some help. Okay, just get some help. Ingat eh, kita kena bercerita dengan orang yang boleh kita, yang yang kita percaya bukan orang yang kita dapat. Sometimes, orang kita dapat keluarga kita tapi mereka lah orang yang toxic. Orang yang tak support kita, orang yang tak percaya pada kita. So kita keluar dan kita cari orang yang support kita. Uh, okay, keluar. Keluar tuan-tuan dan perempuan. Jangan duduk dalam jaringan. Jangan, eh, sorry. Jangan duduk dalam kurungan. Cari jaringan. Cari jaringan. Itu yang saya nak sharekan dengan tuan-tuan dan perempuan. Okay, ingat eh. Tuan-tuan dan perempuan berada bersama-sama dengan orang yang menjual minyak wangi. Tuan-tuan dan perempuan akan menjadi orang yang keenam. Atau uh, tuan-tuan dan perempuan berkawan dengan lima orang penjual minyak wangi. Tuan-tuan dan perempuan akan menjadi orang yang wangi. Orang wangi yang keenam. Tapi kalau tuan-tuan dan perempuan, okey, bersama-sama dengan orang yang orang yang uh, apa? Orang yang membuat besi, tuan-tuan dan perempuan pun akan berbau besi juga. So tuan-tuan dan perempuan pilihlah tuan-tuan dan perempuan nak apa. Okay nak apa? Kita pergi shopping complex kan kita ada satu Kita pergi Pak Sen kan Kita pergi Pak Sen dekat atas Pak Sen tu kan ada tempat jual minyak wangi kan So kita hmm wangi Kan saya selalu pergi kan Wanginya bukan beli pot saja nak bau wangi <tuh -tuh <macuk> Tapi tuan-tuan dan perempuan andai kata Andai kata kalau sekiranya tuan-tuan dan perempuan pergi dekat eh uh, pasar ikan adakah tetol perempuan boleh ber, boleh boleh bau boleh bangung apa bau-bau minyak wangi dekat pasar ikan tak boleh kan ha uh, tak ada orang berwangi pun dekat pasar ikan akan berbau ikan uh, so sama juga dengan kita tetol perempuan cari orang yang boleh support kita okay dan eh uh, nfy jika nfy seorang muslim saya nak share lagi satu asma Usna dengan F uh, nfy ya Um, jika kita macam kita tak tahu eh macam lama aku aku tak ada orang pun nak kawan dengan aku. Tak ada orang pun nak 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 nak, nak tolong aku dan sebagainya. Okey, baik. Totora perempuan saya nak share something eh. Okey. Saya selalu berdoa dengan Asma Husna. Okey, saya share apa yang saya apply, apa yang saya praktiskan hari-hari. Ah, -hari. uh, Totora perempuan uh, bila saya nak berjumpa dengan orang-orang yang baru, okey. Kadang-kadang bila saya dapat ilmu yang baru Saya dapat ilmu yang baru Saya kata Dengan siapa saya nak Saya nak share ilmu ni Saya tak nak simpan ilmu ni sorang-sorang Saya nak share ilmu ini dengan orang lain Jadi Apa yang saya buat Ya Allah ya jami' Ya Allah ya jami' Ya Allah ya jami' Okay ingatlah selawat tiga kali Lepas tu seru Ya Allah ya jami' Ya jami' itu Allah yang maha mengumpulkan Dan tuan-tuan dan puan-puan percayalah. Okey, percayalah. Saya ingat, kan? percayalah tuan-tuan perempuan akan bersama-sama dengan orang yang baik. Orang yang hebat. Sebab itulah hari ini untuk sesi kedua, saya akan membincangkan tentang how to deal with cosmic lecturer, supervisor and also social media. Untuk menjaga kita punya kesihatan emosi, kesihatan mental, kesihatan fizikal. Sebab apa tuan-tuan perempuan? Kalau tuan-tuan perempuan stres, badan pun rasa sakit. Kalau tuan-tuan perempuan rasa tak seronok, bah, uh, tak seronok, apa pun tak boleh buat. Ah, okay. Alright. Boleh NFI Ingat nak? Ya. Allah masalah ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allah masalah ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allah masalah ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Tiga kali eh. Tiga kali selawat. Tiga kali selawat tuan-tuan perempuan. Okay. Selawat tiga kali. Lepas tu Teruskan, Ya Allah ya jami' Ya Allah ya jami' Ya Allah ya jami' Temukan aku dengan orang-orang yang baik-baik Berfikiran baik, bercakap baik Dan dia akan melakukan kebaikan Bantu aku Dan masa tu, tuan-tuan perempuan Miracle akan datang Orang-orang yang Awak ni siapa eh? Awak ni siapa eh? Uh, sebab itu tuan-tuan perempuan kan Saya percaya benda ni tau uh, Saya buat eh Memang saya buat sebab tu saya cakapkan um, dekat YouTube ada berapa orang sekarang ni eh? Boleh boleh boleh, boleh tuliskan tak? Dekat YouTube ada berapa orang? Eh? Saya cakap saya saya cakap macam ni ya. Eh? Um, ya Allah ya Tuhanku hantarkanlah ya Allah. Hantarkan orang-orang yang betul-betul nak belajar. Okey, yang betul-betul nak aku bantu, betul-betul nak berborak dengan aku, nak berkongsi dengan aku apa yang mereka rasakan. Ya Allah, tolonglah. Dan tuan-tuan dihantar oleh Allah kepada saya pada hari ini. Sebab tu kalau yang tadi ada 50 orang pun saya happy, ada 100 orang pun saya happy, ada 1000 orang pun saya happy. Sebab apa saya tahu tuan-tuan adalah orang-orang yang dihantar oleh ya jami kepada saya untuk saya bantu. Uh, saya tak risaukan orang yang tak nak hadir, saya tak risaukan pun. Okey saya tak risau sebab saya ingin dipertemukan dengan orang-orang yang hebat yang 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 selalu komen-komen ni. Saya tengah baca komen ni sebenarnya komen ni. Ah, dan tuan-tuan dan adalah orang-orang yang dihantar oleh ya jami' kepada saya. Dikumpulkan bersama-sama dengan saya pada hari ini untuk saya kongsikan apa yang telah saya rasa, telah saya alami dan macam mana saya ingin membantu tuan-tuan dan menjadi orang yang lebih baik. Okey, baik. Terima kasih NFY. Ah, uh... Okay, saya tengok lagi kan. Okay, uh, Siti Siti Asmawiyah. Terima kasih Coach Yes Toxic Environment. Kita perlu yakin dan cuba jadikan diri kita supaya tidak terjebak walaupun bergaul dengan golongan toxic. Terima kasih Coach. Alhamdulillah, terima kasih. Ah, manja ni cengeng lah tu kan. Ah, cengeng. Aduh, hai Allah. Okay, uh, Siti Zafira cakap macam mana nak ada keberanian keluar daripada cage? Okay. Macam mana nak ada keberanian? Zafira, saya nak share Macam mana kita nak ada keberanian Adalah apabila kita ada Satu aim Kita ada satu aim Sebab, kenapa orang berani Bunuh diri? Sebab dia ada motif Ingat eh, kenapa orang berani uh, Kenapa Bila kita rasa macam, alamak aku tak boleh Panjat, aku tak boleh panjat, aku tak boleh panjat Tiba-tiba ada anjing kejar kita Eh boleh panjat Kenapa boleh panjat? Sebab apa kita ada aim Untuk kita menyelamatkan diri kita bila kita ada aim untuk kita keluar daripada kurungan tersebut dan kita akan keluar, kita akan rempuh. Okay, kita akan rempuh. Tuan-tuan dan perempuan pada hari ini boleh saja ada pilihan untuk tak nak join program saya. Ada ada pilihan. Saya ada kelas. Macam tadi kan ah, Dolina cakap tadi. Saya sebelah kiri masuk kelas sebelah kiri dengan coach. Adakah itu menggunakan kedua-dua belah otak? Ah, saya appreciate. Nak seribu daya, tak nak seribu dali. Okay. Right uh, tapi Dolina uh, fokus kepada apa yang lecturer ajarkan ya. Uh, okay. InsyaAllah uh, kirim salam pada lecturer. Kena ada satu motif. Kena ada motif dan motif itu kena konkret. Kenapa? So kalau sekiranya Puan Zafira, Cik Zafira tak ada, Cik Puan Zafira tak ada motif, dia akan rasa macam mmm, tak nak lah. Tak apalah. Apa nak jadi, jadi je lah. Lantak lah. Aku memang macam ni pun memang ditakdirkan untuk bukan saya jadi sesiapa pun. Tak apalah, tak apalah. Okey, bila tuan terapun berkata tak apalah, tak apalah, tak apalah, maksudnya tidak ada motif. Okey, kalau tak ada motif, saya tak boleh cakap apa-apa. Saya cakaplah bersemangat macam mana sekalipun, tapi kalau tuan terapun perempuan tak nak take action, uh, tak boleh jadi apa-apa. Tak boleh jadi apa-apa. Sebab tu saya cakap awal-awal tadi saya tak nak buang masa tu tuan-tuan perempuan. Tu, tu, tu. This is not about motivation class. Okay, this is not about. No, I give you some tips and trick. I'm more to trick. And then you, after this, please take some action. Just do. Just practice whatever I told you. Cerit, buat terus. Buat terus. Buat asma usunah terus. Buat, buat, buat. Guna otak kiri, otak kanan terus. Practice terus. Sebab yang berada di depan saya adalah bukan pelajar-pelajar yang tak ada pengalaman apa-apa. Tuan-tuan dan perempuan adalah orang-orang yang hebat Tapi tuan-tuan dan perempuan nak hebatkan lagi diri Iaitu dengan pertama ilmu Nak tambahkan nilai diri tuan-tuan dan perempuan Okey Tuan-tuan dan perempuan nak, nak tambahkan nilai diri tuan-tuan dan perempuan Kalau seorang suri rumah Dengan ilmu menjadi suri rumah yang luar biasa Tuan-tuan dan perempuan ada bisnes Nak uh, apa uh, Sambung belajar Nak jadi Nak memperkembangkan bisnes Untuk membantu orang lain Kena ada aim Kena ada aim Okay Dan bila kata keberanian untuk keluar itu Tuan-tuan dan perempuan Sebab dia memerlukan uh, Keberanian tu dia memerlukan satu hati yang ker Hati yang keras ya Hati yang ada aim Aku nak benda tu Dan juga tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan dan perempuan kena fit ya Fit badan Fit badan tu maksudnya apa tau Sebab bila kita berani Bila kita rempuh Badan kita akan sakit Okey, pada kita kesikit, mak apa-apa apa maksud sakit sebenarnya tu? Apa maksud sakit? Maksud dia adalah apabila tontonan perempuan nak keluar, okey, kata uh, okey, aku tak naklah duduk dekat dalam, aku tak nak uh, bergroup dengan ni sebab mereka ni selalu mengata orang. Okey, dekat office, mereka ni uh, ada golong-golong yang suka mengata orang, yang suka cakap buruk pasal orang, yang suka menggunakan perkataan-perkataan lucah dan sebagainya, yang suka uh, memaki-maki dan sebagainya. So bila tuan-tuan dan perempuan nak keluar daripada grup tersebut Okey nak menjadi seorang yang baik Tuan-tuan dan perempuan ada Ada bayaran yang perlu Bayarannya adalah tuan-tuan dan perempuan akan rasa sakit Ditinggalkan Sakit dipulaukan Sakit tidak menerima idea dan sebagainya Tuan-tuan dan perempuan kena hadapi benda tu Kena Kena bersedia Sebab itu tuan-tuan dan perempuan saya ulang sekali lagi Jangan jadi Tuhan Okay, jangan jadi Tuhan Maksudnya apa? I can do this No, Allah please help me To go through this Okay, dan nak dapat keberanian Tuan-tuan dan perempuan, boleh saya share Satu lagi Asma Usna? Boleh tak? <coughs> boleh tak saya share satu lagi Asma Usna? Uh, kalau boleh Katakan ya, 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 ya Kalau boleh katakan ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya yeah. Tuan-tuan dan perempuan, nak dapatkan Keberanian, nak dapatkan Kekuatan seru. Ulang balik, ulang balik. Tuan dan puan ulang balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina Muhammad. Selawat tiga kali. Ya Allah ya qawi. Ya Allah ya qawi, ya Allah yang maha kuat. Ya Allah ya qawi, ya Allah yang maha kuat, kurniakan kekuatan dan keberanian kepada aku. Tuan-tuan kalau saya kan Saya kalau buat uh, event fizikal Saya memang minta tuan-tuan dan perempuan Betul-betul Betul-betul memang orang kata apa uh, Kita terus apply on the spot And then betul-betul saya minta tuan-tuan dan perempuan Kita uji kekuatan dia Memang memang teruji Saya kan buat depan-depan uh, Sebab tu tak apa insyaAllah Kita doakan uh, Kita doakan, doakan Ya Allah ya Tuhanku. ku okay, Semoga lepas pada ni kita dapat Buat program online uh, Sorry Buat program offline <laughs> Kan buat program offline kita jumpa depan-depan, kita buat Dan tuan-tuan perempuan dapat rasa Dapat rasa, dapat on the spot rasa Tapi saya share dulu sekarang ni Tuan-tuan perempuan kat rumah buat Okay, buat Okay, baik, terima kasih Safira. Azizul tanya, macam mana nak handle trust issue With care, trust issue With care, okay Macam mana kita nak handle eh, trust issue Kita tak percaya dekat orang tu, tapi kita tak nak lah Kita rasa macam orang tu sentap dan sebagainya Encik Azizul Ada fikiran, okay sebab itulah pada hari ini saya nak sharekan dengan tontonan puan, okey? Tentang macam mana kita nak deal dengan kosmet kita dan macam mana bila kita nak sebut pasal deal saya daripada fakulti komunikasi dan pengajian media, saya akan bagi tahu kepada tontonan puan bahawa communication is the fundamental of everything. Is the fundamental of everything If you know how to communicate well InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan You're going to be A better person Time to time InsyaAllah Percayalah cakap saya Okay, percayalah cakap saya Seorang sahabat saya Daripada Indonesia eh Okay, seorang sahabat saya dia kata, eh, Daripada Indonesia Dia cakap macam ni eh Dekat saya Dia kata Dia panggil saya uh, Bu Nisa eh Dia panggil saya Bu Nisa dia kata, "Buk, buk." Dia kata, "Buk." Ha, bu, tu bukan ibu ah. Ha. Ibu tu bukan ibu ibu mami ah. Ya. Ibu tu puan kan." Dia kata, "Okey, buk." Kalau komunikasi itu mudah, ah, ha, tapi kalau bahasa dia macam ni, bahasa dia macam ni. Saya, saya, saya buat bahasanya ni kan. Ya, bu Nisa, kalau komunikasi itu gampang, tak perlu wujudnya komunikasi, ah, ha, tak perlu wujudnya fakultas atau komu, ha, universitas mengajarkan komunikasi. Oh, nampak tak? Nampak tak? Sinetron tak? Sinetron tak? kan? Ah, tapi benda ni betul lah apa yang dia cakap Saya, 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 saya translate ke balik. Dia kata, uh, Puan Nisha, anda sekiranya komunikasi itu mudah, tidak akan wujud fakulti, fakultas tu fakulti ataupun universiti, tu universiti yang mengajarkan komunikasi. Lepas tu saya tengok dia, saya terkebil-kebil. Saya macam, ah, uh kan? -uh, okay? Kalau medik tu penting, engineering tu penting, law tu penting, ada fakulti-fakulti. Maksudnya kalau ada komunikasi tu penting lah. The way you communicate with people and today I'm going to tell you that you know bila you tahu sahaja tentang komunikasi ni, dia akan menjadikan hidup you mudah dan indah. Orang yang tahu komunikasi, dia akan menjadikan hidup dia indah dan mudah. Ingat eh, orang yang tahu komunikasi akan menyebabkan hidup dia mudah dan indah. Sebab apa? Sebab dia tahu macam mana nak deal dengan orang. Dia tahu macam mana nak deal dengan orang. Haa, ah, okey. Alright. Baik, tuan-tuan dan perempuan. Okey, menjawab soalan Cik Azizul eh. Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, eh, bila kita bercerita tentang uh, macam mana kita nak deal dengan orang, saya nak sentuh pasal komunikasi. Okey, Model komunikasi, ya, eh, model komunikasi. Komunikasi ni tuan-tuan dan puan-puan, bila saya mengajar komunikasi pada pelajar saya, saya akan cakap macam ni. Ya. Eh. Okey, untuk kelas yang pertama, saya, madam, okey, I'm going to share with you communication models. There are few elements in communication models and I want you to remember this so many people much a lot of people outside they don't know about communication models and yet they create they are the source of miscommunications okay they are the source of miscommunication so saya tengah hari ni saya nak share dengan tontonan puan-puan tentang model komunikasi Okay, apa model komunikasi okey model komunikasi tontonan puan-puan eh model komunikasi komunikasi tu apa Okey, komunikasi itu adalah seni berhubung dengan orang lain. Seni berhubung. Okey, baik. Kenapa kita kena ada seni berhubung? Ada dua. Yang pertama sebab kita nak memudahkan kita membuat repo dengan orang lain. Kita nak membuat repo. Repo ni kita nak berhubung, kita nak berborak dengan orang lain. Itu adalah repo. Yang kedua adalah memudahkan kita untuk calibrate. Calibration tu apa? Calibration tu adalah senang untuk kita adapt and adopt dengan situasi. Adapt and adopt dengan situasi. Ramai orang yang dia tidak tahu macam mana nak adapt and adopt. Sebab tu ramai orang sekarang ni dia tak ada common sense. Dia tak tahu. Okay, dia tak tahu macam mana nak adapt and adopt. Baik. Tuan-tuan dan perempuan, kan? Eh. bila kita cerita tentang adapt and adopt, okay, bila kita cerita tentang adapt and adopt, eh? calibration. Kalau dekat me, kalau dekat uh, restoran, tonton dan perempuan janganlah buat perangai tiba-tiba gelak kok kuat. -kuat. Uh, macam tak ada orang lain di situ dan sebagainya. Atau Ataupun kita berjumpa dengan orang yang pertama kali kita kita kenal, and suddenly tiba-tiba kita buat muka kek dan sebagainya. Okay? Sebab itu saya saya ulang balik, kena ada tiga. Senyum, salam, sayang. Senyum, salam, sayang. Senyum, salam, sayang. Tiga benda ni tolong tolong ingat tuan-tuan dan perempuan. Ramai orang yang dia tak ingat pasal perkara tersebut. Ramai orang ni tak ingat. So bila tak ingat ni, dia akan menyebabkan hidup dia susah. Bila hidup dia susah, dia akan jadi stres. Bila dia akan jadi stres, dia akan dia akan menyebabkan dia akan bila stres tu dia akan mengeluarkan toksik-toksik kepada orang lain. Dan dia adalah sumber kepada toksik tersebut. Ha. So kadang-kadang dia kata toxic environment orang lain sebenarnya dia yang toksik sebab dia tak tahu macam mana nak bercakap dengan orang lain. So hari ni Tonton-tonton buat -tonton, saya saya nak cerita. Ingatlah eh, Repo and calibration eh. Repot ini adalah seni nak berhubung Dengan orang lain, okay, nak berhubung Kita nak berhubung, dan juga calibration Adalah macam mana kita, okay Macam mana sebenarnya kita nak uh, Bila kita berada di satu tempat Kita tahu macam mana kita nak sesuaikan diri Dengan satu tempat, okay, dia macam uh, Dia macam ni Dia macam, uh, apa nama tu uh, Salamander uh, Kalau orang kampung kata ada apa Cicak, cicak poke kan? <laughs> okay, okay? Yang boleh, ah, kan? yang boleh berubah color. kan yang boleh berubah color kan? Dia boleh berubah color. Okey, dia berubah color bukan dia hipokrit ya, eh, tuan-tuan dan dia bukan dia hipokrit. Dia cakap, "Oh, kau hipokrit." macam oh, ni. Tak, hipokrit tu adalah belakang lain depan lain. Belakang lain depan lain. Belakang, ish, kalau tak tahu tak sebenarnya kan? Dia tu, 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 tu. Okay, kita kutuk dia. Depan dia, Eh, lah yang paling baik. Alah, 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 alah okey, okey, okey. Okey, okey, aku boleh buat assignment kau. Aku boleh buat je assignment kau okey je, okey je. Okey je, aku boleh buat assignment. Belakang, eh kau nak tahu tak sebenarnya kan? Dia tu pemalas tau tak Masuk dalam kelas ya oh Allah Aku tahulah sebenarnya dia tu pemalas Dia tu tahu letak je nama dekat ha, Nampak tak? Nampak tak? Macam Makcik bawang tak? Makcik bawang tak? kan? Okay. okay baik tuan-tuan dan perempuan Saya nak cakap kepada tuan-tuan dan perempuan eh jadi calibration, okay, maksudnya apa adalah tuan-tuan dan perempuan tahu macam mana nak handle diri tuan-tuan dan perempuan sendiri berdasarkan kepada emosi waktu ketika tersebut. Contohnya, bila ada kawan yang tak boleh nak buat assignment anda dia minta tolong, okay, bagi tahu kepada dia, okay, aku boleh buat tapi sebenarnya kau kena juga buat ni. Tak bolehlah macam ni. Okay, Andai kata kalau kita tak puas hati bagi tahu kepada dia bukan bagi tahu kepada orang lain. Okey? Andai kata kalau kita tak puas hati dengan seseorang bagi tahu kepada dia bukan bagi tahu kepada orang lain. Bukan bukan menjadi cerita kepada orang lain tidak. Sebab model komunikasi dia ada sender. Orang yang memberi maklumat, dia ada receiver, orang yang menerima maklumat. Dan Orang yang memberi maklumat kepada orang yang menerima maklumat, orang yang menerima maklumat kena bagi balik mesej yang sama. Sebab itulah bila saya bercakap dengan tuan-tuan dan perempuan di ruangan komen sekarang ini, saya mengharapkan tuan-tuan dan perempuan respon kepada apa soalan saya. Bukan tiba-tiba tuan-tuan -tiba, dan perempuan saya tanya, eh tuan-tuan dan perempuan, contohlah apa khabar tuan-tuan dan perempuan? Dan tuan-tuan dan perempuan jawab, um, Kereta color hijau yang okey Saya akan kata macam Tak saya tanya apa khabar semua Apa khabar semua Nasi Nasi masak hari ni Banyak air jadi lembik pula Saya akan kata tak Apa ni apa ni apa ni Messi tak sampai ke apa ni Itu yang berlaku sekarang ni Tuan-tuan dan puan-puan itu yang berlaku. That's the source of miscommunication. Sebab apa? Orang yang menghantar maklumat kepada orang yang menerima maklumat, maklumat tak disampaikan dengan baik. Okay? Maklumat tak disampaikan dengan baik. Bila maklumat tak disampaikan dengan baik, tuan-tuan dan perempuan, dia jadi apa? Dia akan jadi miscommunication. Dia akan jadi miscommunication. Sebab itulah tolong tuan-tuan dan perempuan nak cakap apa-apa pergi sender kena cari receiver. Okey, andai kata kalau receiver tidak memberi maklum balas kepada sender berdasarkan kepada apa yang sender cakap, salah siapa? Salah siapa? Salah sender. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini saya ulang-ulang-ulang balik benda yang sama, ulang-ulang-ulang. Sebab apa? Saya nak tuan-tuan dan puan-puan faham. Wal innal insana lafi khusus ila lazina amanu wa amilu solihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bil sob. Berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Berpesan-pesan, dia bukan kata berpesan, berpesan-pesan banyak kali pesan. Berpesan-pesan. Berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Saya bagi tahu, uh, Alamak, ni kelas agama ke? Tak, ini bukan kelas agama. Cuma saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan perempuan the real thing. Surah wal Saya sekarang ni kan, tuan-tuan dan perempuan kan, saya saya dah uh, dijemput untuk memberikan motivasi, untuk memberikan uh, ke kelas saya. Saya dah, saya dah share dah tentang bermacam-macam uh, knowledge uh, kan tadi ada yang ada yang katakan Uh, nak tengoklah lah uh, bilik coach macam mana kan nak tengok bilik saya macam mana ah uh, kejap lagi kejap lagi saya kejap lagi saya uh, saya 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 tukar sekejap lagi saya tukar background saya eh dekat-dekat uh, nak habis nanti saya tukar background saya eh. sebab nanti kan tak ter, nanti kan oh tak tertukar nanti kan. Alah, tuan-tuan dan -tuan perempuan boleh nampak kan. Boleh nampak kan Dekat belakang saya memang ada buku. Ha, ah, kan, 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 kan saya bagi hint-hint tu. Saya bagi hint-hint tu. Ah, nampak tak? Saya bagi hint-hint ni. <laughs> saya bagi hint-hint ni. Okay, baik tuan-tuan perempuan. -tuan okay, bila saya, uh, okay, saya cerita eh. Uh, saya dah baca beratus beribu buah buku artikel dan semuanya tuan-tuan perempuan. -tuan okay, tuan-tuan. Saya, saya saya boleh cerita kepada tuan-tuan perempuan -tuan tips dan trik dan berdasarkan kepada apa yang uh, apa pihak uh, apa toko-toko barat cerita tapi benda tu semua kita boleh question balik kita boleh question balik tapi satu je Tuan-Tuan bomba kita tak boleh question kita tak boleh question Quran okey kita tak boleh question Quran sebab Quran ni bukannya penerbitan dia baru 2020 okey Quran bukan penerbitan dia tahun 2012 eh bukan penerbitan dia bukan penerbitan dia adalah 1400 tahun dulu itu penerbitan dia. Dah lama dah tuan-tuan puan. Dah lama dah sungguh-sungguh-sungguhnya sungguh, dah lama tuan-tuan puan. So tak ada benda yang boleh question kita. Sebab itu saya gunakan. Ha lepas tu saya saya ambil the solid reason kenapa. Kenapa? Kenapa puan? Saya pening. Saya pening. Saya penatlah tu. Uh, saya kena ulang-ulang-ulang. Berpesan-pesan dengan kebenaran berpesan. Pesan dengan kesabaran. Kalau tak sabar memang tak boleh jadi apa-apa. Ha, saya daripada fakulti komunikasi. Saya tahu ilmu komunikasi dan itu juga yang saya diuji dengan orang yang tak faham bahasa bila berkomunikasi dengan saya. Saya diuji. Ha, so adakah saya ini sabar? kan <laughs> bila saya tengok ala saya pun ni kepala lah kenapa? Kenapa tak faham-faham ni aku dah cakap dah. Kenapa tak faham-faham? Ha, berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Tak boleh jadi apa-apa tuan-tuan dan perempuan uh, Okay, tak boleh jadi apa-apa So tuan-tuan ingat eh Ada sender, ada receiver Okay, ada sender, ada receiver tuan-tuan dan perempuan Bila sender dan receiver ini Tuan-tuan dan perempuan, bila kita ceritakan Okay, bila kita ceritakan Kita kena make sure tuan-tuan dan perempuan tengah Ada apa yang menghubungkan antara sender dengan receiver Ada medium Medium untuk yang Menyampaikan uh, medium untuk menyampaikan mesej tersebut Apa medium untuk menyampaikan mesej tersebut Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan? Apa medium Apa yang untuk menyampaikan Iaitu kita boleh tengok Apa channel-channel yang kita gunakan Contoh macam sekarang ni Apa channel kita Channel kita adalah menggunakan YouTube Okay channel kita adalah menggunakan social media Channel kita adalah menggunakan uh, Apa nama tu uh, Menggunakan Uh, call dan sebagainya. Itu adalah channel, itu adalah platform communication. Okay, ramai orang kata kan, eh, uh, kalau dia tak puas hati, dia, dia tulis kat social media. Tuan-tuan dan perempuan, saya nak beritahu, eh, ingat eh, sender receiver. Kalau kita kenal sender tu macam mana, kita kenal receiver tu macam mana, kita akan boleh kurangkan noise. Noise ni apa? Noise ni macam ni eh. Kalau contoh ya, eh, tuan-tuan dan perempuan naik kereta. Okay, naik kereta. Tuan-tuan dan perempuan nak dengar lah. Oh, nak dengar apa eh? Saya dengar Sinar FM. Oh, gitu. gitu Sinar FM. Saya berada di Melaka. Okey, katalah uh, Sinar FM di Melaka 96 point berapa eh? Point 4 kot. Tak silap saya. Okey, tak silap eh. Dia kata dengar kan. Alahai. <gat> Okey. Uh, saya dengar sinar FM 96.4 di uh, 96.0 di Melaka. Bila saya pergi KL, bila saya masih lagi di uh, menggunakan 96.0, saya tak dapat channel, saya tak dapat, saya tak dapat uh, uh, sinar FM. Saya tak dapat sinar FM. Okay, dia akan jadi macam dia akan jadi macam itu adalah buzzing, itu adalah noise. Jadi maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, bila frekuensi kita tak sama, noise kita akan semakin banyak dan itu akan menjadikan miscommunication itu. Kan jadikan miscommunication. Sebab itulah bila tuan-tuan dan perempuan tulis sesuatu dekat social media tuan-tuan dan perempuan. Okey. Tulis sesuatu dekat social media dan tuan-tuan dan perempuan bila ada orang tanya, okey kenapa tulis macam ni? Oh adakah tulis uh, Uh, kenapa kau tulis? Oh tak ada apa-apa saja je, tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa pun. Dan tuan-tuan dan perempuan menulis dekat social media dengan kata, okey ni social media aku, terpulanglah pada aku aku nak tulis apa pun. Okey, dan tiba-tiba juga -tiba kata, kau nak sentap dah kenapa? Kau nak sentap dah kenapa? Ke? Aku tak cakap pasal kau pun. Tuan-tuan dan perempuan, social media is public medium channel. Okey, tuan-tuan dan perempuan boleh baca social media saya. Apa yang saya kongsikan dekat social Tuan-tuan orang boleh tengok. Anda kata kalau saya pun selalu merungut dekat social media. Okey, tuan, tuan akan akan ada bad perception kepada saya. Okey. Eh. Yang ni uh, dekat social media lain. Dekat ni kata lain kan. So, tuan-tuan dan perempuan saya nak bagi tahu Dekat social media, dia punya receiver itu tidak jelas. Bila kita tidak jelas, maksudnya kita tidak tahu apa dia orang punya pemikiran. Sebab apa? Setiap orang tu berbeza. Okay. Setiap orang itu berbeza. Jadi tuan-tuan dan perempuan saya nak bagi tahu. Okay. Bila tuan-tuan dan perempuan nak tulis dekat social media. Okay. Pastikan ataupun nak berkomunikasi dengan siapa, -siapa pun. Pastikan tuan-tuan dan perempuan berkomunikasi secara jelas. Okay. Secara jelas. Jangan-jangan-jangan cerita benda yang tak jelas tuan-tuan dan perempuan. Haa. Ah, jangan cerita benda yang tak jelas. So bila tuan-tuan dan perempuan cerita benda yang tak jelas. Okay. Dia akan jadi macam ni tau Dia akan jadi Kita sekarang berada dalam keadaan Yang uh, apa Berada dalam keadaan Yang kita kata macam bubble bubble So kita tak tahu oh, bubble mana kita akan Pecahkan, kita akan berada dalam keadaan yang uh, Macam illusion Okay kita berada dalam keadaan illusion So bila kita berada dalam keadaan Illusion tuan-tuan dan perempuan okay, Kita sendiri tidak tahu apa dan Dia akan createkan suasana yang tidak Baik untuk diri kita sendiri Okey, dan daripada situ kita akan rasa macam Alah, tak naklah, tak naklah, tak naklah Teruskan, tak nak teruskan apa kita Buat, kita akan rasa, mudah rasa putus asa Kita akan mudah rasa kecewa Dan tuan-tuan dan perempuan di sinilah Macam mana kita nak graduate on time Okey, dia, dia Dia bukan kata graduate on time, tapi Sekurang-kurangnya, janganlah Tuan-tuan dan perempuan berputus asa Maksudnya, okey, terus Jumpa Dr. Noraida. okey, Dr. Saya nak quit, kenapa nak quit? Sedangkan dah bayar dah tak nak. Saya, saya, saya tak boleh deal lah dengan classmate saya. Saya tak boleh deal dengan lecturer saya. Saya tak boleh deal. Tak sebab sebenarnya bukan you tak boleh deal tapi you tak tahu macam mana nak deal. Okay? You tak tahu macam mana nak deal. Ah, uh, okay. Ah, uh, so itu yang itu yang saya ah, uh, itu yang kita akan uh, bincang. Ah, uh, okay. Ah, uh, sender. Ah, uh, okay. Ah, uh, right. Okay, baik. Ah, ni ini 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 yang saya okey, saya, saya, nak baca. okay, okey, tak ada soalan eh, tak ada soalan. So kita boleh tengok dekat sini tuan-tuan dan puan eh, kita boleh tengok dekat sini. So, bila kita bercakap dengan orang, okey, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan eh? okay, eh. Okey, bila kita bercakap dengan orang, a um, saya nak bagikan uh, lima tips kepada tuan-tuan dan perempuan. Okay? Macam mana kita nak tingkatkan keyakinan diri kita ataupun macam mana kita nak jadikan sebagai kita ni sebagai seorang ahli komunikasi, uh, ahli komunikasi yang terbaik ataupun be the good communicator. How? Okay, dia ada lima elemen. Okay, ada lima elemen. Okay, yang pertama tuan-tuan dan perempuan. Okay, uh, ada sesiapa. Uh, okay, ada sesiapa yang, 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 yang boleh. Uh, yang boleh tuliskan ke dekat ruangan komen dan sebagainya Supaya saya tahu anda semua sedang berada bersama-sama dengan saya hari ini Okay, yang pertama Tuan-tuan dan perempuan, tolonglah eh. Tahu cara berkomunikasi dengan betul Okay Tahu cara berkomunikasi dengan betul Cara berkomunikasi dengan betul ni Kita tahu elemen-elemen dalam komunikasi tu Kita ada Sender, kita ada receiver Kita ada medium kita ada noise. Kita ada message, kita ada feedback. Okay, benda-benda tu yang tu. So, maksudnya bila kita cerita dekat orang, pastikan orang tu boleh reply message apa yang kita nak cakapkan. Ah, terima kasih Anis. Terus tulis. Alhamdulillah. Terima kasih. Semoga Allah memudahkan urusan you. Okay, ingat tuan-tuan perempuan eh. Okay, tahu cara berkomunikasi dengan betul. Okay, cara berkomunikasi. Terima kasih Ismi Boboi. Okay, Tahu cara berkomunikasi yang betul. Okey. Tahu, yang kedua, tahu macam mana nak berkomunikasi dengan baik. Ada orang dia tahu macam mana nak berkomunikasi tapi dia dia bukan berkomunikasi dengan baik. So dia tidak tahu adapt and adopt dengan situations. Dia tidak tahu. Macam mana? Apa yang maksudkan dengan baik? Tuan-tuan dan perempuan. Okey, pepatah Melayu ada mengatakan bahawa masuk kandang harimau. Okey, masuk kandang lembu mengau. Eh, Masuk kandang lembu mengembu. Masuk kandang kambing mengembek. Masuk kandang kerbau menguak. Masuk kandang harimau. Masuk kandang harimau. Masuk kandang harimau. Tuliskan. Apa eh? Apa eh? Kalau masuk kandang harimau. Ah, masuk kandang harimau jadi apa eh? Tuan-tuan ah. perempuan masukkan harimau Farah Nadia kata mengaum Sheila kata mengaum Wow hebatnya Saya kalau masukkan dah harimau Memang mengucap lah <laughs> Wah NS kata mengaum Intan kata rawr <laughs> ah, Intan kata Rawr. Nuruliana Nurul kata lari laju-laju. <laughs> Apa Fazri kata jadi lauk. Ah, jangan masuk. Ah, Nurah kata jangan masukkan harimau. Ah, <laughs> kan? Masukkan harimau mengucaplah tuan-tuan perempuan. Boleh pula dia pergi menghau Harimau wow, kita pun macam <laughs> Lain macam tu. <laughs> lain macam ni ha. Ah, okay Uh, apa uh, Cik Nofazli kata, saya student health science. Tak tahu sangat bab-bab komunikasi ni tapi best lah lecturer macam ni. Ah. <laughs> kan? Ah. Okay, dia sebenarnya macam ni eh. Ah, tuan, Puan, saya saya memang bidang komunikasi dan saya selalu, saya saya memang bagi talk. Semalam saya bagi talk pada lecturer. <laughs> saya bagi talk bukan pada student eh. Saya bagi talk pada lecturer juga. Saya bagi talk pada guru juga. Okay, saya bagi talk kepada businessman, businesswoman yang ada bisnes juga. Okay, sebab saya adalah seorang trainer. Saya dijemput oleh jabatan uh, saya pernah uh, saya adalah uh, apa nama tu? Uh, trainer di Akademi JPJ ya. Eh. Saya, saya trainer di Akademi JPJ Malaysia. Saya bagi tahu kepada pegawai-pegawai JPJ macam mana nak berkomunikasi dengan baik. Okey, pegawai-pegawai yang datang yang berpangkat-pangkat semua yang saya tengok pun saya <coughs> saya telan air liur dulu. <laughs> saya telan air liur dulu. Okay. Uh, apa nama tu? Saya macam saya kata dekat uh, apa? Saya cakap dekat tuan-tuan tu -tuan lah saya kata uh, sebab mereka tengok saya atas bawah atas bawah je kan. Ha, siapa? Siapa ni? Dan mereka datang berpaku-paku. Uh, saya tak kisahlah paku ke pahat ke kan. Tapi saya nak bagi tahu Okey, kalau sekiranya tuan-tuan dan perempuan tak ada komunikasi yang baik, yang bagus, jangan sekira, jangan bising kalau orang tak hormat tuan-tuan dan perempuan. Jangan bising. Okey, Jangan bising kalau tuan-tuan dan perempuan berada dalam keadaan stres. Sebab apa? Andai kata kalau tuan-tuan dan perempuan tak tahu nak berkomunikasi dengan baik. Okey, kenapa kadar penceraian berlaku dengan sangat tinggi? Okey, uh, tontonan tuan-tuan dan perempuan sebenarnya boleh nanti boleh pergi dekat... Uh, page saya Coach Nisha Shah dekat Facebook eh. Dekat situ ada banyak saya saya kongsikan uh, talk saya dan sebagainya. Okay, saya pernah di interview oleh oleh satu oleh newspaper eh tentang apa nama tu tentang apa uh, kes penceraian yang semakin meningkat. So saya cakap macam ni lah. Okay, kes penceraian semakin meningkat uh, waktu PKP sebab apa? Tak ada komunikasi sebab orang tak tahu komunikasi macam mana. Suami isteri keluar masuk, keluar masuk dalam rumah apa semua kan. Tiba-tiba, tiba-tiba, tiba-tiba dalam masa satu hari semalam kita kena tengok muka dia, dia tengok muka kita. Okay, itu satu hari satu malam. Dia jadi dua hari, tiga hari, empat hari. Dia jadi enam bulan, setahun. Dia jadi macam pelik. Dia jadi macam rupanya oh aku tak tahu nak berkomunikasi dengan mak aku, aku tak tahu nak berkomunikasi dengan bapak aku, aku tak tahu berkomunikasi dengan anak aku, aku tak tahu berkomunikasi dengan suami isteri aku rupanya. Ha, tak tahu. Okey, tak tahu. Sebab itu macam mana nak tahu? Baik, tontonan perempuan saya nak bagi tahu kepada tontonan perempuan eh. Okey, berkomunikasi dengan betul tadi dan berkomunikasi dengan baik, tontonan perempuan. Macam mana kita nak berkomunikasi dengan baik? Okay, macam mana kita nak berkomunikasi dengan baik, tuan-tuan dan puan-puan? Ha? Ramai orang tanya saya macam, uh, coach, macam mana kita nak berkomunikasi dengan baik? Macam mana kita nak uh, macam mana kita nak uh, berkomunikasi dengan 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 um, dengan baiklah. Dengan dengan baik. Macam mana kita nak bagi orang suka pada kita eh? Okay, baik. Yang pertama tuan-tuan dan puan-puan, tolong senyum, tuan-tuan. Tolong senyum. Ah, a Pondele ni kata wah Akademi JBJ Melaka tempat saya training ta uh, in 2006. Ah, saya baru balik ada saya ada saya dengan mereka uh, bulan, lepa, dua, uh, bulan lepas dua bulan lepas <laughs> saya dengan mereka. Uh, saya memang jadi trainer uh, 2006 2006 Dolina, 2006 saya saya tengah diploma <laughs> saya tengah diploma tahun 2006 <laughs> okey sebab itu saya cakap eh kepada tutor perempuan yang berada bersama-sama dengan saya bukannya pelajar okey bukannya pelajar tetapi orang yang ingin meningkatkan nilai diri mereka dengan dengan ilmu. Ah, orang yang ingin meningkatkan nilai diri dia dengan ilmu. Tuan-tuan perempuan bukan belajar sebab tuan-tuan perempuan dah berpengalaman lagi hebat daripada saya. Saya datang bukan nak mengajar tak, saya nak share dengan tuan-tuan perempuan. Saya nak share. Okey, saya nak share dengan tuan-tuan perempuan. Okey, baik tuan-tuan perempuan. Okey. Yang pertama eh, nak cakap dengan orang tahu senyum eh. Senyum. Macam nak tahu senyum? Senyum macam ni eh. Ah, ye. Yeah. Uh, okey, okey. Apa okay. buat, buat, buat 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 sekarang. Buat sekarang. Okey, ambil dua, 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 dua ni. Okey, ni. Okey, letak kat sini. Okey. Okey, yang ni. Okey. Okey, tuan-tuan. Tengok saya. Okey, letak kat ujung jari. Okey, senyum. Okey, dua jari ni. Okey, dua jari ni dia ke dua Dua inci ke kiri, dua inci ke kanan Okay, macam mana kita nak tahu Orang tu senyum ikhlas ke tidak dengan kita Dua otak ni Mata dia, otak mata Mata dia mengecil dan pipi dia Sebab itu, kalau lah sekiranya Kata Aku tengah senyum ni Kau tak nampak ke aku tengah senyum Aku marah Bila masa pula aku marah Kau senyum ke sekarang ni Kan aku tengah senyum ni. Tak nampak ke senyum? Ha? Senyum ni. Tuan-tuan nak senyum macam mana tuan-tuan? Mata terbeliak. <laughs> otot mata terbeliak ni. Mata terbeliak nak senyum macam mana? Tak. Senyum macam ni. Senyum yang seronok. Okey. Mata. Otot mata ni dia ke belakang. Mata dia ke mengecil. Okey. Dan pipi dia. Ha, pipi dia jadi. Ha. Okey ataupun ataupun kalau macam ni kan macam kita kata macam macam, macam uh, saya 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 gembira dengan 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 saya gembira dengan apa nama kita panggil uh, dengan kejayaan orang lain congratulations thank you. uh, tahniahlah tahniahlah ya eh, aku happy tau untuk engkau tuan-tuan apa yang tuan-tuan tunjukkan lebih orang percaya daripada apa, orang, apa yang tuan-tuan cakap. Okay. Komunikasi tu dia ada dua. Satu apa yang tuan-tuan perempuan cakap. Satu apa yang tuan-tuan perempuan tunjuk. Okay. Sebab itu. Sebab itu tuan-tuan perempuan eh. Bila kita cakap kan. Eh? kalau mak kan, eh? mak kan eh? juga gitu. Pergi basuh baju sekarang. Wah, kan? Okay. <laughs> Pergi basuh baju sekarang. Tapi kalau ayah, pergi basuh baju sekarang? Ikut cakap mak, boleh? Yang mana satu? Yang mana satu kita akan pergi? <laughs> pergi basuh baju sekarang? Ataupun pergi basuh baju sekarang? Boleh? Ah, Yang mana satu? Yang high pitch ke yang low pitch? <laughs> kan? Yang kita akan ikut. Yang high pitch ke low pitch? Ah, Siti Hajar kata, okey nampak beza senyum. Ah, Mak Farid good good apa good vibes. Okey Muhammad Azrin ah dia dah senyum-senyum ah senyum tiba-tiba. kan? -tiba. <laughs> yang nombor satu Ah Azizul cakap okey body language. Yes. Betul tuan-tuan dan puan -puan. Orang lebih percaya kepada apa yang tuan-tuan dan puan -puan tunjukkan daripada apa yang tuan-tuan dan puan, puan cakapkan. Okay, tunjukkan. Tunjukkan menggunakan apa? Body language. Your intonations. Ah. Okay, low pitch. Yes, low pitch. Ah, it's me, boy, boy, boy. Low pitch tu yang bahaya. Uh, sayang, abang nak keluar ni. Nak keluar. Keluarlah. Keluarlah. Oh, kan. Okay. Dia jadi macam, hmm, terus tak jadi keluar kan. <laughs> ah, uh, okay. Terus dia tak jadi keluar. Uh, kan uh, apa nama tu apa uh, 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 saya nak pergi a uh, uh, apa nak pergi memancing ni keluarlah pergi memancing keluarlah semoga selamat dalam perjalanan oh, oi terus dia simpan <laughs> terus dia simpan pancing tu ah uh, tak apalah kata tadi nak pergi memancing Ah tak apa, ikan di, ikan di laut. <laughs> ikan di laut tengah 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 bercuti. <laughs> kan? Terus tak jadi sebab low pitch. Ah kan. Sarah Sofia kata lain macam. <laughs> kan? Terus dia kata siap, bungkus siap. Itulah apa? Cik, apa Puan Diana Saya kata terus dia kata apa uh, ikan bercuti tak jadi pergi <bagi> mancing <tak> sebab itu tu tuan puan sangat penting eh sangat penting sebenarnya sangat penting bila kita belajar tentang komunikasi ni okey cakap baik cakap baik ni um, Saudara perempuan kan eh, uh, tolonglah tolong eh saya minta maaf saya minta maaf sangat-sangat eh uh, jangan guna perkataan uh, jangan jangan eh jangan jangan guna perkataan yang kasar jangan guna perkataan uh, makian okey jangan eh tuan-tuan dan perempuan saya kan saya tengok generasi muda mereka melihat contoh daripada generasi tua generasi senior okey macam kita saya sendiri yang mengajarkan komunikasi saya bagi tahu saya bagi tahu benda ni, saya saya mengajar kepada pelajar saya, saya, saya share dengan tuan-tuan perempuan. Okay, benda yang sama sebab apa sekarang ini orang dah tak ada communication skills. Dah tak ada communication skills. Ah, uh, Nuraihan kata, coach boleh jadi pelakon, ada bakat. Hmm. Saya kan, saya sebenarnya uh, belajar, uh, saya kan pelajar meskom. Okay, Uh, memang belajar mesko memang kita belajar lah semua benda Okay lepas tu kan Lepas tu kan saya nak cerita uh, Lepas tu saya nak cerita uh, uh, Apa nama tu uh, suami saya adalah director direct, uh, uh, Pengarah TV So bila dia direct So saya pun berlakon lah Saya pun berlakon, uh, saya pun uh, apa mimik-mimik uh, lah apa yang dia buat. So sebab itulah saya terbawa-bawa. Ha. <laughs> okay. Uh, bila bila saya tengok dia, dia direct kan, saya pun saya nak jadi pelakon tak dapat. So sekarang ni lah baru baru dapat. Ha. Uh, Tuan-tuan dan perempuan tengok lah ya saya pelakon. <laughs> okay dia macam ni eh tuan, -tuan perempuan eh. Okay dia macam ni. Uh, apa perasaan tuan-tuan dan perempuan berada bersama dengan saya sekarang? Boleh tak tuliskan di ruangan komen? Boleh tak? Apa perasaan tuan-tuan dan perempuan? Ah, apa perasaan tuan-tuan dan perempuan? Ah, Wan Nur Sheila kata senyum. Aa, masuk meskop auto jadi reti rat <laughs> Ah, Puan Farisya kata seronok Okey Puan Siti Hajar kata tadi Sekejap ya? Kalau Pish memang sejak Azali suara kasar macam mana Uh, sebenarnya pitching suara kita boleh ubah suara kita boleh ubah eh. suara kita boleh ubah sebenarnya kalau jenis yang high pitch kita boleh kita boleh belajar untuk low kan okay low kan pitch macam mana apa uh, saja macam okay setiap hari kita um, sebab saya belajar uh, voice voice over juga eh saya belajar macam nak kontrol suara okay kita saya belajar jadi uh, andai kata kalau tuan terapun nak nak jadi seorang, dia bukan kata Tuan-tuan perempuan nak jadi seorang MC kan Bila saya bagi talk tentang MC kan MC baru nak jaga suara, tak Tak, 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 bukan MC je Setiap orang, sebab kita adalah MC untuk diri kita sendiri Okay, kita adalah MC Kita adalah uh, pengacara majlis diri kita sendiri Okay, kalau orang tu, dia tak suka pada kita Dengan cara komunikasi kita, tu salah kita Bukan salah orang tu, so kita kena belajar Okay, masalah orang dekat luar Dia tak nak belajar pasal komunikasi Dia tak nak belajar Okay, dia kata Allah komunikasi tu senang. Aku buka mulut je. Boleh. Sebab itulah bila dia buka mulut jadi masalah. Setiap kali dia buka mulut dia jadi masalah. Dia create masalah sebab dia tak belajar komunikasi. Tapi tuan-tuan dan perempuan belajar komunikasi. Uh, hari ni saya nak share tentang communications. Okay. biar kita buka mulut, kita, orang rasa seronok dengan kita. Okay. Uh, contoh macam uh, macam Puan kan. Dia kata okay, pitch memang sejak azali suara kasar. Okay, kasar tu macam kalau suara tinggi. Okay, sejak azali kita boleh berlatih eh kita contoh contoh berlatih dia macam ni kan dia, dia macam ni kalau, kalau nak berlatih okey uh, contoh ah uh, perempuan boleh berlatih nak kontrol suara low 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 latihan suara low low Latihan suara artis. Penyanyi dia buat macam ni eh. Hai, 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 hai. Okay. Low, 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 Okay. Okay. Ini adalah yang di, yang, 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 dibuat. Kalau yang di, kita kena masuk kelas lain pula lah eh. Okay. Um. Okay. Bila saya bila saya buat sharing tentang macam mana nak jadi penceramah. Okay, uh, dekat Akademi JBJ saya saya melatih mereka menjadi penceramah, penceramah uh, apa apa-apa je PC sebagai penceramah. So saya ajar macam mana nak macam mana nak kontrol suara. Ah uh, dia kalau ada orang yang jenis yang memang original menjerit eh, macam saya, saya memang original lantang suara saya.

Uh, bila kita belajar eh, bila kita belajar sama-sama tema yang baru eh Kita rasa macam mmm. ah, Okay, kita rasa seronok <laughs> Okay um, Okay, saya tengok kat sini kan uh, Ada banyak, okay Ada <laughs> Ada, uh, apa nama tu, ada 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 ramai yang komen, saya nak baca komen sekejap boleh tak Saya nak baca komen sekejap Sheila kata bersemangat, okay Nuruliana, coach saya ada satu isu kat tempat kerja Okay, ada seorang kawan sekerja suka sangat Hempas-hempas barang, bila dia penat Atau stres, orang lain macam terkesan sama Coach, okay, dia macam ni eh Okay, dia macam ni um, Kenapa dia suka Hempas barang, okay, kenapa dia suka Hempas barang eh, sebab <coughs> Itu cara dia nak nak hilangkan stres? Okay. Cara dia nak hilangkan stres. Okay. Uh, macam kita lah kan. Macam kita Cara kita nak hilangkan sakit perut macam mana. Kita pergi toilet buang kan. <laughs> buang. So macam mana dia nak buangkan dia punya stres tersebut. Okay. So uh, Liana. Nanti yang pertama. Uh, saya nak tanya. Pernah tak ada orang bagi tahu dekat dia. Janganlah empas-empas barang. Saya tak berani coach. Okey, bagi tahu dekat dia sebab tak ada orang pun bagi, bagi tahu pada dia. Janganlah buat macam tu. Uh, tapi jangan kata wey. Jadi buan macam wey, kau parah lah. Jadi dia hempas barang, wey, kau parah, hempas-hempas macam tu. Kau ingat kau seorang je dia manu uh, dekat dalam uh, office ni? Um lah buat macam tu, tontonan perempuan saya cakaplah betul-betul lah insya-Allah lah esok tu viral kisah tontonan perempuan. <laughs> Bergaduh kat dalam office pula uh, Kan Tuan-tuan dan pada dah belajar Pasal komunikasi ni Dealing with people ni Okay Janganlah buat macam tu Okay janganlah buat macam tu okay, Kalau dia hempas okey, Kita tengok dia Kenapa hempas barang Cakap ini elok lah Kenapa hempas barang Aku stres lah Kalau hempas barang Hilang ke stres tersebut Ya yeah. Aku, bila aku empas barang, aku hilang lah stres aku. Aku puas hati. Confirm ke kau puas hati lepas kau empas barang? Confirm ke? Ah, aku geram lah, aku geram lah. Percaya cakap saya, uh, Puan Leana, Percaya cakap saya. Dia, dia adalah apa tau? Bila dia hempas barang tu, dia bukannya dia nak puaskan hati. Dia nak divert kemarahan dia tu. Dia nak divert. Sebab itu tuan-tuan perempuan eh. Sekejap saya tunjuk. <coughs> okay, okay. Saya nak tunjuk something eh. Um, saya dulu kan kerja korporat kan. Kerja korporat ni kita tahu lah stress kan. Okay, uh, saya memang ada benda ni. Okay, apa benda ni? Uh, ini adalah stress ball. Okay, ini adalah stress ball. So, bila saya berada dalam keadaan stress, saya akan picit benda ni. Ini adalah stress ball. Dia adalah untuk me, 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 me menyerap tekanan. Okay, untuk menyerap tekanan. Tuan-tuan dan perempuan, bila kita hempas barang eh, bila kita hempas barang, okay, ingat eh kita nak salurkan kita punya energi tu pada barang tu tau. Ingat energi tidak boleh dimusnahkan tetapi energi boleh berubah, boleh berubah bentuk. Okey, boleh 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 berpindah. Ingat saya nak bagi tahu eh, emosi adalah rush and flush. Rush and flush, rush and flush. Okey, baik. Emosi adalah energy in motion. So, a uh, Puan Liana dan juga sahabat-sahabat ya, -sahabat, uh, tuan-tuan dan perempuan yang sedang mendengar saya sekarang ni. Okey. Bila kita marah, okey. Cari benda yang boleh, benda ni yang uh, flat yang ni ni. Ni. Sebab kalau lah sekiranya kita, kita um, bagi energi itu, okey, kepada benda yang keras juga dan dia akan fluctuate balik, dia akan orang um, kata apa fluctuate balik dia punya energi tu, Energi, bad energy tu kepada Orang-orang yang ada di sekeliling Terutamanya kita, sebab apa, kalau kita Hempas barang, bila kita dengar Bunyi pang benda tu, dia akan Melagikan, menimbulkan rasa kita lagi Geram, so kalau nak ni Cari, cari stress ball macam ni Cari stress ball uh, Kalau tak ada, Paulina boleh belikan Dekat satu. Sian dia satu, kesian dia, kesian dia Okay, orang-orang uh, yang macam ni Dia tak tahu macam mana dia dia nak uh, Dia nak hilangkan stress dia Okay, kesian dia, okay Aa, kita dia macam ni ya, kesian dekat dia sebab bila saya jumpa eh saya jumpalah saya jumpa orang-orang yang selalu cerita pasal orang lain dekat luar okey selalu uh, selalu uh, dia tak berani cerita pada orang tersebut tapi dia cerita pada orang lain saya saya macam saya kesian dekat orang tu sebab dia tidak ada keberanian kesian dekat orang tu sebenarnya ah okey dia sangat-sangat kesian dia macam nilah eh dia macam ni eh okey ada orang datang jumpa Poliana ataupun ni semua. Okay, ada orang datang. Okay, dia bagi ni tau. Dia bagi uh, dia bagi mi goreng. Dan mi goreng itu basi. Kita tengok. Kita macam mi goreng ni basi. Kita cakap kat dia. Nah, aku nak bagi dekat engkau. Okay, ni, ni ini saya bagi satu analogi eh. Saya bagi satu analogi ni. Tuan-tuan perempuan, dengar baik-baik. Okay, ada ada seorang, okay, dia bawa mi goreng tapi mi goreng itu dah basi. Okay, dia bagi kat kita. Nah, dia cakap, nah, okay, kita ada dua pilihan, satu kita nak ambil, satu lagi kita nak bagi kita tak nak ambil, dua-dua pilihan yang betul, dua-dua pilihan yang betul, okay, dan dua-dua juga pilihan yang tak betul. So Isabdu, okay, kenapa dua-dua pilihan yang betul? Okay, kita kita ambil, kita ambil, okay, kita ambil. Uh, nah, uh, aku bagikan kau, mi goreng kita tengok, basi, kita macam Eh, aku nak cakapkan nanti terasa pula. Okey, ambil dan kita buang. Okey, ambil dan kita buang. So kita tak ada apa kita tak affect apa-apa Perut kita okey. Tapi kalau kita ambil dan kita makan. Affect diri kita. Kita tak nak ambil. Okey, kita tak nak ambil. Kita cakap dekat orang tu, "Eh, tak boleh ni. Aku tak nak." Okey, aku tak nak. Aku, cakap, aku tak nak. Betul juga. Okey, aku tak nak. So mungkin dia akan kata kenapa aku tak nak? Ha, tak takpelah aku dah aku dah kenyang. Terima kasih. Aku dah kenyang. Aku dah kenyang. Okay pun boleh. Kita kata tak nak. Uh, weh aku nak bagi tahu ni, ni mi goreng ni dah basi sebenarnya. So sama juga. Uh, kes. Uh, apa? Uh, cik, cik Liana. Okay. Kes dia. Boleh cakap. Sebab tak ada orang nak cakap dengan dia. Ataupun cakap kat dia macam ni. Tak, okey daripada daripada kau hempuk-hempuk barang, daripada kau apa hempah-hempah barang, tak apa benda masalah kau. Ceritalah dekat aku. Ceritalah dekat aku. Okey, bila dia cerita, kita kena protect diri kita. Ingat, ingat saya cakap tadi, bila orang bila kita nak ambil kan, bila orang tu stres, dia nak cerita pada kita, so kita ambil, kita ambil kan mi goreng tu. Mi goreng tu kita ambil. Sama ada kita nak buang ataupun kita nak makan. Nak buang kita nak makan maksudnya kalau orang tu dia stres dan diceritakan stres daripada kita sama ada kita nak turun stres dengan cerita dia ataupun kita dengar je. Kita dengar je. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Okay. Satu lagi saya nak share dengan tuan-tuan perempuan. Eh. Satu lagi saya nak share dengan tuan-tuan perempuan. Bila ada orang ceritakan kepada kita eh, satu benda yang negatif yang kita rasa macam okay. Kesian dekat orang tu. Tak ada orang nak dengar dia. Kita nak dengar. Okay. So dah habis, dah habis tu kita takut diri kita affected kan eh? Okay, uh, takut diri kita affected So apa kita boleh buat? Kita neutralize balik diri kita Macam mana kita nak neutralize balik kita membumikan diri kita Wow, oh, sudah, <coughs> membumikan diri macam mana? Tontonlah perempuan uh, Dekat dalam wayar, kita ada wayar kan Kita ada wayar kan, wayar uh, put uh, hijau merah kan Lepas ada satu lagi wayar biru, membumi Maksudnya apa? Jika ada litar pintas tuan-tuan dan puan uh, kita, Bila kita ada energi yang terlalu banyak yang kita tak boleh nak handle Okay dia akan terus masukkan dalam dalam bumi So litar pintas tu dia uh, apa? Dia terus cut dan masukkan energi tu dalam bumi Okay dalam tanah So sama juga dalam diri kita Tuan-tuan dan puan saya nak share satu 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 aktiviti yang tuan-tuan dan puan boleh buat kalau tuan-tuan dan puan-puan terlampau stres ah, uh, Okey, bumi kan. Buat aktiviti membumi kan. Maksudnya apa tuan-tuan perempuan? Okey, neutralize balik diri tuan-tuan perempuan. Ber, uh, buat buka kasut, buka kasut pijak tanah. Buka kasut pijak tanah. Okey, bukan pijak tar tuan-tuan perempuan. Pijak tanah. Uh, Okey, ada rumput-rumput kan? Ada rumput-rumput tu, pijak tanah tu. Okey, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. So, kita membumikan, kita kita masukkan uh, orang kata apa uh, elemen-elemen toksik dalam yang ada dalam badan kita dan diri kita tu dalam tanah. Uh, sebab itu kadang-kadang orang suka pergi pantai, dia pijak, dia pijak pasir pantai. Mana nak cari pantai? Aduh, tengah-tengah stres nak cari pantai macam mana? Kan? Okey, tak apa, tak payah cari pantai pun tak apa, cari tanah. Pergi cari tanah. Alah kalau pergi kan, pergi dekat ICAP ada kelas kan. Ah, kan kita parking kan tepi-tepi tu kan ada macam rumput-rumput kan. Buka kasut pijak. Pijak. Ah, tapi tapi tuan-tuan dan perempuan jangan pula buat TikTok kat situ kan orang salah faham pula. kan? Nah, sebab ini adalah memang ada memang dalam kajian. Okey, memang ada dalam kajian. Sebab tu apa-apa kan kita main tanah dan sebagainya. Okey? Tuan-tuan dan perempuan boleh buat benda tu. Uh, okay. kesian dekat dia, kesian dekat dia uh, Sebab dia kata uh, uh, Cik Liana kata ni, dia hamba-hamba bila dia penat dengan stres kan Kesian dekat dia, kesian Dia macam ni ah ha? Dia ada dua kategori manusia, satu orang yang kategori manusia Dia, dia ingat dia boleh settle masalah Satu lagi dia, dia look for help Untuk settle masalah dia tu So tuan-tuan dan perempuan, hikmah dia Look for help uh, Bukan untuk diri sini, tapi untuk orang lain juga Alhamdulillah Okay, one uh, Oh, Oh, oh ni eh. Uh, macam mana nak sebut ni? Wan landak ke ni? Rasa ceria. Sharifah excited. It's me, boy -bo Boy. Semangat, happy, terhibur. <laughs> okay, Farah Nadia. Okay, positive vibes. Ah. Uh, okay, uh, Muhammad Nur Fikri. Okay je. Okay, Dr. Surya, uh, Surya Nor. Saya... Saya rasa banyak elemen saya dapat. Alhamdulillah. Uh, Salwa kata enjoy washing. <laughs> okay, Badaria kata suka seronok. Uh, pun farisha kata macam mana suara sengau pula uh, coach okey suara sengau itu adalah satu memang memang natural lah memang kita tak boleh buat apa-apa okey tapi kalau suara sengau pun sama juga okey um as long s kita contohlah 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 contoh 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 perempuan kata orang tu sengau dia cuba nak bercakap dia nak makan tapi orang tak faham okey cari medium lain boleh tulis makan makan sebut banyak-banyak kali makan ingat eh Berpesan-pesan dengan kebenaran berpesan-pesan dengan kesabaran. Berpesan-pesan dengan kebenaran berpesan-pesan dengan kesabaran. Ingat benda tu, ingat benda tu, ingat benda tu. Saya cerita kat tontonan perempuan bukan untuk tontonan perempuan. Saya saya kan bila saya buat talk, saya akan record. Kenapa saya nak record sebab saya nak dengar balik. Saya nak dengar balik, oh ini aku pernah cakap, ini aku pernah cakap, ini aku pernah cakap. Ha, Okay Sebenarnya motivator terbaik adalah diri kita sendiri. Ah, ha, okay. Right ah uh, so yang penting ulang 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 uh, Nurahli kata saya rasa semangat dah terhibur. <laughs> okay Nuraihan kata bersemangat menghiburkan dan Asyik tersenyum. Ah uh, Nurul uh, Ijlah communication is the fundamental of everything. Siti Hajar selesa seronok dan banyak ilmu. Aisyah kata rasa semangat happening sangat. Hihi. <laughs> Nuruliana kata awesome. Wash wash hand macam mana tu? <laughs> macam, tu, ya? macam, tu, ya? macam tu kan? Macam tu kan? Macam tu kan? you got this. Okay. Uh, Farah Nadia kata. Alamak, oh, dah, alamak, alamak, Dah lari dah dah, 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 lari dah, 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 lari, dah. dah, dah, lari, dah, dah, dah lari dah ni. Okay, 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 okay. betul, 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 betul. Intonasi main peranan. Salah ton, salah tafsir. Nah, macam vokal lah kan. Uh, Siti Aisyah kata uh, Tahu cara berkomunikasi betul Coach ni versatile lah Boleh jadi motivator guru vokal <laughs> Okay ini adalah salah satu cara baru kan Saya kan Saya sebenarnya Saya tak cakap kepada diri tuan-tuan perempuan Saya cakap pada diri saya sendiri Saya kan uh, Saya tak suka Saya Saya tak suka Kalau saya tengok Saya dengar ceramah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Apa khabar semuanya kalau saya masuk dalam kelas pun Saya tak suka kalau lecturer macam tu Saya tak suka so, Saya takkan jadi orang. Uh, saya takkan jadi macam orang yang saya tak suka uh, So Tontonan perempuan uh, Saya berkelana mencari ilmu Supaya saya dapat versatile Supaya saya dapat tahu Dan terutamanya Sekarang eh Sekarang tontonan perempuan Bila kita zaman internet kan Tontonan tengok saya macam tontonan tengok TV tau Okay Kenapa kita suka tengok TV? Sebab orang tu dia dapat menjiwai. Kenapa kita suka tengok drama? Orang tak dapat menjiwai. Kalau keras kayu. Kita akan kata, kata macam, oh, kayu balak betul lah. <laughs> kayu, kayu. Kan? Contoh pelakon tu macam, kenapa awak cakap seperti itu? Saya rasa itu bukanlah penyelesaian yang terbaik kepada kita. Kita macam, serius? Weh, serius kau pelakon macam ni? Kan? Kalau kita tengok kan. Awak, awak nak lari ke mana tu? Awak janganlah lari daripada saya. Saya tidak boleh hidup dengan awak. Uish. Kita macam, oi, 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 oi. Tukar, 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 tukar. Ha, tukar, tukar. Kenapa kita suka tengok Mira Filza? Very natural. Kenapa kita suka tengok Fasha Sanda? It's very natural. Uh, apa? Siapa pelakon lagi? Alamak, tiba-tiba so, lupa lah. Nak Zainal, kenapa suka, kita suka tengok? Pe. Kita tak tahu benda ni realiti ke ataupun drama. Ha, kan? kita tak tahu sebab dia terlalu menciwai watak. So sama juga tentera perempuan. Jadi seorang ahli komunikasi, kita kena tahu apa karakter yang kita bawa. Okey, apa yang kita bawa? So cara komunikasi kita kena betul. Ha, okey kena betul. A uh, Siti Haji kata kena sebut low, low sebab kita nak low kan? Macam low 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 low. low. Kita tak boleh kata macam hai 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 Dia tak sesuai kan. Dia macam hai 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 Haa kan dia dia So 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 kita kena tahu penggunaan perkataan tu macam mana Haa kan okay Haa Hazira kata ton suara ni kadang-kadang boleh buat orang salah tafsir Saya ni jenis sensitif mudah nak terasa betul Hazira Betul sangat-sangat Sebab itu saya selalu mengajarkan komunikasi Okay, saya selalu mengajar Anis kata selalu guna high pitch Dekat anak-anak, kesian diorang. orang uh, High pitch tu kadang-kadang macam Hai semua Assalamualaikum uh, Contohnya kan, okay? uh, anak-anak Mami, anak-anak mama semuanya <laughs> Kan, anak-anak macam tu Kebil-kebil Mami ni dah kenapa ni kan? Mami ni dah kenapa? Kan? Mami belajar komunikasi. kan? Terkejut dia orang. Sebab itu, tuan-tuan dan perempuan perasan budak-budak. Lah, budak-budak adalah orang yang sangat menjiwai karakter. Anak-anak eh. Mereka adalah ahli komunikasi yang terbaik. Anak-anak. Baby dia keluar je. Baby dia keluar eh. Baby dia keluar. Dia akan menangis sepuas hati dia. Wah dia akan menangis. Kita pula rasa macam wah Alhamdulillah. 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 Cuba Baby menangis. Kita rasa macam kenapa? Kita kan kita kan takut. Kenapa baby ni nangis? Baby menangis macam tu. Tapi baby menangis kita rasa alhamdulillah kan dia menangis suka hati dia nak bagi tahu alhamdulillah kita dah kita dah saya dah sampai ke dunia alhamdulillah kan baby anak kita baby kalau dia nak susu dia akan menangis dia akan menangis macam, Wah dia akan mengis terlebat. So kita pun rasa macam okey kejap, kejap. Mama sampai, mama sampai. Kalau baby contohlah, dia nangis. Wei, wei, wei. Oh, kita macam kau ni, aduh, hai. <laughs> okay. Kita tak akan nak beri perhatian kepada dia. Contoh kalau uh, baby budak, kita, kita, kita agah dia Alah, dia, dia gelak <laughs> Dia gelak, gila, gila Dia gelak, dia tak ada pula Gelak macam Malaslah aku nak layan mak aku ni Sikit-sikit agah aku, sikit-sikit Alah, Ana hmm. Kita pun, kita pun cakap Alah, baby ni, alah Alah, adik ni Alah adik ni macam tak semangat je gelak. Mak beria agak. Alah adik-adik. Dia macam Semalam dah agak, hari ni agak Kerja tadi pagi dah agak penat lah aku nak gelak <laughs> Dia tak ada macam tu Dia adalah dalam karakter dia, dia bersemangat Dia, dia gelak gila-gila Kita pun macam Allah gelak uh, Bila dia makan Dengan penuh dengan penuh uh, dia memberikan komunikasi bagi dia memberikan mesej bagi kita. Oh, sedapnya. Kita pun macam wah alhamdulillah. Kalau dia kata dia tak nak, hmm, dia tak nak. Bukan macam kita sekarang ni kalau kita kalau kita tak nak kan macam Boleh lah. Ya, memang boleh. Saya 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 kat sini memang buat kerja pun. So orang confused, dia akan lead to miscommunication dia akan meet to, uh, dia akan lead to miscommunication sebab itu sangat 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 penting. Ah okey sangat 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 penting sebenarnya untuk kita belajar tentang komunikasi. Ah okey. Eh uh, Siti Hajar, saya original high pitch. Orang ingat saya nak jadi gaduh atau bercakap. Tak senyum, senyum, senyum. Senyum. Kalau high pitch, kalau muka masam dia memang jadi gaduh. Senyum. Senyum, belajar senyum, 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 senyum hari-hari senyum. Senyum. Uh, senyum dia sebenarnya kan kadang-kadang uh, kita rasa kan orang yang tak betul Dia suka senyum tak sebenarnya mereka yang betul kita yang tak betul okey kita yang tak betul sebenarnya susah nak senyum okey uh, express gesture baling-baling barang <laughs> okey uh, semua gelag-gelag-gelag la a uh, gay okay, confirm Okay, Wan Nur Shila. Okay, saya kerja kilang. Dalam kilang bising suara auto cakap jerit-jerit sampai keluar kilang pun terjerit-jerit. Balik kampung selalu kena marah cakap kuat-kuat bila dah terbiasa. Hmm, macam itulah. <laughs> kan? So, sebab itu kita kena tahu. Ha, kan? Biasa. Faham, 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 faham. Saya, saya, okay. Uh, Tuan-tuan dan perempuan, saya... Uh, kalau saya bercakap Okay uh, Tak pernah tak semangat Tuan-tuan sekarang pukul 12 kan? Kalau saya jumpa dengan pelajar saya 12 tengah, tengah malam pun macam inilah semangat saya. So, semua orang kata Madam, uh, medium, medium tak penat ke? Semangat je. <laughs> semangat je. Saya semangat bukannya apa tuan-tuan dan perempuan sebab apa? Ingat eh, energi itu energi itu dia dia boleh ditransfer. Kalau saya tak bersemangat, tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan dan perempuan pun tak semangat. Okey. Kalau saya tak berkata, communication ini penting, tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan perempuan memang kata tak tak dia macam kalau saya kata Okey tuan-tuan perempuan komunikasi ni penting. So what? So what? Komunikasi ni penting so kita kena mengamalkannya hari-hari Okey. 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 Uh, okay. Tapi kalau saya katakan tuan-tuan dan perempuan Komunikasi ini sangat penting untuk kita. Tuan-tuan akan rasa macam Kosh dah nak marah tu kenapa? Okey lah kita orang tahulah communication tu penting tapi tak payahlah marah-marah. kan? -marah. <laughs> tak payahlah marah-marah kosh Relax dah. <laughs> so tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, senyum. Senyum dulu. High pitch, low pitch, senyum tak ada masalah. Senyum. Okey. Dia tak kisah high pitch ke low pitch ke senyum. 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 Ah, Okey. Senyum. Kalau orang yang tak senyum ni yang masalahnya. <laughs> Okey. Uh, okay, Polen, uh, okay, Cik Lena kata nanti saya belikan dia stress ball coach. Alhamdulillah, beri mana stress ball? Ah, uh, ni, <laughs> saya punya stress ball. Ah, uh, kan? Uh, ni stress ball saya. Uh, okay, baik. Okay, Aziz tu kata baring kat tepi pantai tengok midnight. Okay. Okay, Anis kata buka kasut pijak tanah, bumi kan elemen toksik dalam tanah. Okay, ya yeah, betul. Uh, Liana kata, okay, uh, beli tanah. <laughs> beli tanah kat kedai Iko. Ah, boleh. Boleh kan tak ada masalah. Sebab tu kan saya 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 suka saya suka main dengan tanah. Saya suka berkebun. Okey, saya memang tanam pokok pokok bogan villa, pokok bunga kertas. Saya suka tanam. So saya suka main-main dengan tanah. Saya suka apa? Gembur-gemburkan tanah. So saya akan main tanah memang dengan tangan saya. ah uh, memang dengan sebab apa? Yalah, eh menjadi seorang coach, orang datang cerita kat saya, orang orang datang cerita kat saya masalah dia. Uh, uh, kalau saya tak dapat handle diri saya, saya memang jadi orang yang bermasalah. <laughs> kan? Uh, okay. So saya kena tahu macam mana. Bukan saya kata, bukan saya nak uh, apa? Bukan saya nak lari daripada masalah tak Tapi saya okay bila uh, Bila saya dah dah dah, dah mendengar Sebab kadang-kadang affected juga eh Kadang-kadang affected juga Okay So macam mana saya nak handle with care Handle with care Okay, tanpa uh, tanpa tanpa membuatkan mana-mana or orang terasa dan sebagainya adalah apabila kita tahu macam mana nak macam mana nak handle diri kita. Okay. Alright. Uh, Puan Dolina. Okay, Puan Dolina kata kadang-kadang coach apa yang kita cakap orang salah terima. Salah tafsir even dalam teks macam uh, GP, uh, GRPS in phone. Okay. Kadang-kadang saya rasa lagi baik kita communicate guna bahasa isyarat tak ada tune or tone kan. Okay. Dia macam ni eh. Okey. Terima kasih Puan Darina. Okey. Uh, bila kita nak berkomunikasi, ingat. Uh, okay. Okey. Bila kita nak berkomunikasi, kita kena pilih channel. Tadi saya cakap pasal channel kan. Yang bandwidth dia besar. Jalur lebar. Apa, apa maksud dia? Jalur lebar. Bandwidth. Maksud... Okey. Sense kita ada lima. Okay, kita ada lima sense. Okay. Yang pertama mata, telinga, okay. bau, sentuh, rasa. Kita ada lima senses. Okay, lima senses. Okay, tuan-tuan dan perempuan, bandwidth yang besar adalah apabila kita menggunakan kelima-lima senses ini. Sebab itu, channel yang paling sesuai sekali untuk kita share message kita adalah dengan face to face. Face to face. Kalau dengan call, orang tak boleh nampak muka kita. Mungkin orang akan salah faham kita. Kalau dengan call hanya dengan suara sahaja. Okey, kalau dengan video call, okey orang boleh dengar suara, okey. Orang boleh tengok, okey, medium. Tapi orang tak boleh rasa. Rasa tu maksud dia apa? Bila kita jumpa face to face, okay kita akan ada rasa contoh kita akan bau minyak wangi dia ataupun bau badan dia. Okay contohlah kalau dia berada dalam keadaan resah kita tahu, kita tahu dia macam mana kita boleh tengok dan kita boleh rasa dia punya keresahan tu dengan kita tengok dekat dia, dia kegilisahan dia. Okay dengan mata dia tak tak boleh berfokus. Kita tengok peluh yang keluar. Okay bila, kita, bila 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 uh, bila orang tersebut dalam keadaan rushing kita kalau kita jumpa dia depan-depan uh, kita boleh rasa badan dia panas dia eh? haba panas okey kita boleh rasa so sebab itu tontonan perempuan erm uh, tontonan perempuan uh, saya nak bagi tahu kepada tontonan perempuan ni eh, uh, gunakan eh gunakan uh, ben, uh, medium yang mempunyai punya bandwidth yang besar orang ramai orang salah faham dekat uh, dekat apa dekat uh, text message sebab tak ada tak ada tak ada tak ada macam mana kita kata eh kita mereka tidak tahu apa apa macam mana mereka nak baca macam mana macam mana mereka nak baca emosi kita sebab itu tuan-tuan perempuan bila saya katakan yang cara nak tingkatkan diri tadi yang pertama tahu cara nak berkomunikasi dengan betul yang kedua tahu cara nak berkomunikasi dengan baik dan yang ketiga adalah tahu uh, berkomunikasi apabila emosi kita berada dalam keadaan baik. Emosi berada dalam, keadaan, berada dalam keadaan baik. Sebab macam mana kita nak beremosi dalam keadaan baik, tuan-tuan dan -tuan, perempuan tolong eh. Senyum. Okay. Senyum, tuan-tuan dan -tuan, perempuan. senyum. Sebab itu, uh, uh, apa nama tu, uh, apa? Uh, Nazim. Uh, Nazim. Nazim kata, walaupun senyum tanpa tanpa sebab ke coach, okay. Dia macam ni eh. Okay. Okay. Uh, kita hidup kita tak ada yang tanpa sebab. Tak ada yang tanpa sebab. Okey, sekarang ni saya senyum sebab saya nak a uh, berkongsi keseronokan uh, saya kepada a uh, tontonan perempuan yang sedang menonton. Sahabat-sahabat yang sedang menonton sekarang ni. Okey. Kalau kita senyum tanpa ada orang, kita senyum pada diri kita sendiri. We need to talk to ourselves. Okay, Okey, sebab ramai orang yang dia kata okey bila bila berkomunikasi itu berkomunikasi dengan orang lain. Okey, berkomunikasi dengan orang lain tetapi dia dia lupa satu benda, berkomunikasi dengan diri dia sendiri. Okey, berkomunikasi dengan diri dia sendiri. Tapi coach kata ada sender ada receiver. Macam mana kita nak berkomunikasi dengan diri kita sendiri? Okey. Tonton dan puan, puan, sebab itu saya kata eh. Kenapa? Kenapa? Saya suruh senyum. Saya kata tadi 3S, senyum salam sayang. Bila kita berdoa, ya Allah ya Tuhanku, Ya Allah ya Tuhanku kita berkomunikasi kasih dengan Tuhan. Ya Allah ya Tuhanku aku sayang diri aku ya Allah mudahkanlah urusan aku ya Allah. Amin. Amin. Okey jangan lupa amin eh. Uh, jangan lupa kita minta Allah perkenankan. Baik, tuan-tuan dan puan. Kita lupa bahawa bila kita berkomunikasi ramai orang yang tak tahu berkomunikasi dengan diri sebab itulah dia jadi macam bipolar. Macam tu dia, dia tak tahu macam mana nak handle diri dia. He, di, diri dia tengah marah dia kata okey sabar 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 tiba-tiba dia tiba-tiba dia rasa sampai bila aku nak sabar aku tak boleh sabar macam ni habis okey so dia kena tahu macam mana nak bercakap dengan diri dia okey sabar nisha sabar nisha sabar you need to talk to yourself and then your respond your respond must follow the sender Nisha sabar Nisha. Okay action kita sabar. Okay kalau action kita bila kita kata okay sabar Nisha sabar. Tapi kita tak boleh. Lepas tu kita terus melenting. Maksudnya apa? Kita tak kita, uh, apa yang kita share, apa yang kita cakap dengan diri kita itu tak sampai. Kita ada miscommunication dengan diri kita sendiri. Ha, payah tu kalau kita ada miscommunication dengan diri kita sendiri tu. Payah. Ha, okay. Sheila kata pakai mask tak nampak senyum uh, tak nampak uh, tak nampak senyum ke tak nampak nampak okey sikit kejap eh saya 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 tunjukkan eh okey katalah saya ambil okey saya, saya ambil kertas ni kan eh. saya ambil kertas ni okey katalah saya kata okey saya senyum okey saya senyum senyum okey katalah kita pakai mask eh kita pakai mask ni tutup, tutup macam ni kan eh. okey tengok ni eh okey kita pakai mask ni kita kita, kita, kita kita tengok macam sini okey okey Okay, semua, semua tengok saya eh. Okay. Baik, tuan-tuan dan puan -puan, saya nak tanya, satu dengan dua, yang mana satu yang nampak saya senyum? Ah. Satu dengan dua. Yang mana nak? Ya. Ah. ah. Satu dengan dua. Yang mana senyum? Tad, sebab sebab tadi kan saya tutup. Saya tutup muka saya tadi tu. Ha. Ah. Eh, macam mana tahu saya senyum dua? Sebab tutur orang perempuan kan macam Okey, saya pakai saya pakai cium mata saya. Sebab apa? Ingat tuan-tuan perempuan. Saya nak bagi tahu. Okay. Senyum dia melibat kepada dua otot. Satu otot ni zigot yang belakang mata ni. Satu lagi otot pipi. ah, ingat tu. ah, okay. Ingat tu. Haa. Ah. Alright, ya yeah. kuasa mata. Hakim kata dari mata turun ke hati sebab itu baik-baik. okay. Ya, dampak dua mata sepak terikut gerak pipi. Ya, betul lah. Okay. Uh, Ramiza kata, 3S macam penawar untuk dalaman. Betul uh, betul apa yang kau cakap hari tu. Okay. Alright. Uh, Marziani. Okay, puan saya setuju walaupun apa yang jadi hari tu bila kita senyum akan bagi positif vibes pada kita. Ingat eh. Orang senyum jarang marah. Orang marah tak boleh senyum. Tiba-tiba kita tengah marah ni. Kita tengah marah ni. Tiba-tiba suruh senyum. Dia tak dia tak dah dia tak jadi senyum tu. Ha. <laughs> ah. okay. uh. Okey. Uh, kata coach kalau suara memang dah kasar tapi cakap slow orang selalu salah faham tak senyum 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 <laughs> senyum ha, ah, senyum insyaAllah kalau senyum tu insyaAllah okay dia akan berubah berubah dan sebab itu tuan-tuan saya nak share lagi satu tau okay saya nak share lagi satu eh okay tuan-tuan bila kita jap nak jawab, okay, ada orang ada orang call kita. Contoh, ada orang call kita. Okay, ada orang call kita. Lepas tu uh, kita, kita, kita jap hello, hello, okay. Kau dan nak mampiran? Ingat? Eh? Ada orang call kita. Hello. Tengok balik, tengok balik. Ada orang call kita. Hello. Ada orang call kita. Hello. Beza tuan-tuan dan perempuan. Okay? Beza. Ah, okay. So sebab itu tuan-tuan dan perempuan. Ah, okay. Sebab itu saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan perempuan. Eh. Ingat eh. Senyum itu sangat penting. Dia akan mengubah cara kita berkomunikasi. Ah, okay. Cara kita berkomunikasi. Sebab apa tuan-tuan dan perempuan? Kalau kita tak tahu nak berkomunikasi tuan-tuan dan perempuan, kita tidak akan finish up apa yang kita dah mulakan. Ah, okay. Sebab kat sini kan kita tengok kan. Ah, okay. Uh, how how to GOT. Dealing with cosmate, lecturer, supervisor and medsor. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak tahu benda-benda ni -benda semua, tak kisahlah. Okay. Uh, nak, nak apa nama tu. Uh, apa nak nak, nak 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 cerita dengan classmate ke lecturer ke supervisor ke med ke ingat eh, mereka semua adalah receiver mereka semua adalah receiver. Kalau tuan-tuan tak tahu pasal benda ni memang memang tak tahu memang tak jadi apa-apa. Memang tak jadi apa-apa. Ah, -apa. uh, okey, ingat eh tuan-tuan puan ingat. Ah, okey. Okey, a kata, "Saya pandai senyum mata puan." Ah, uh, mulut tak senyum. Ah, uh, senyum mata tak boleh. Dia dua otot ni dia berkaitan. Ha. Dua otot ni berkaitan. Cuba tengok, cuba tengok dia punya emoji tu. <laughs> dia tengok dia punya emoji tu. <coughs> Okey, uh, apa nama tu? Okey, Muhammad Norfikri kata saya tak reti nak senyum sebab kalau saya senyum muka macam annoying. Kalau muka macam serius je baru smart. Oh, tiba. <laughs> tiba. <laughs> okay Ambil lah macam ni ya Eh. Pergi, pergi kat cermin, pergi kat cermin Letak sini tepi, letak sini tepi Okay Dia pergi situ Okay ha. So Berlatih, berlatih, saya, saya, tuan-tuan perempuan kan Saya, kalau orang yang tak kenal saya, dia akan kata uh, muka saya sombong Sebab air muka saya, air muka saya garang tau ha. Saya kan Saya kalau saya buat kerja Ini adalah muka saya fokus tuan-tuan. Muka saya fokus. Orang ingat muka saya tengah marah. Hai muka saya total tak payah cerita pasal diri tuan-tuan. <laughs> diri saya sendiri, ai muka saya memang ai muka saya memang muka yang garang. Bila saya buat, bila saya fokus Kawan-kawan saya semua cakap uh, Syah Kau-kau apa per yang ni Syah kan Syah Janganlah marah Saya macam ah ha? marah? Bila aku marah? Senyumlah sikit <laughs> Memang saya naturally muka, Air muka saya memang garang Sebab tu saya memang senyum Saya memang senyum Saya nak keluar rumah memang saya akan senyum Memang saya akan senyum Memang nampak muka saya garang Haa uh. Okey, Izudin kata, ah, senyumlah senyumlah Ahai, Cik mek molek, senyum tu sedekah yang paling mudah betul. Okey, betul. Okey, ah uh, muka <gifat> garang, muka garang sebenarnya manis bila senyum. Ah betul kan. Alah. Alah tiba-tiba terperasan pula. Ah <gifat> uh, okey. Baik, baik, baik. Um okey, Cik Nazim kata, okey, sebelum saya kupas pasal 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 pasal, pasal cemburu ni okey um, saya nak share sikit eh ya. okey saya nak share lagi okey tadi ingat eh bercakap benda yang betul okey bercakap dengan cara yang betul bercakap dengan cara yang baik okey lepas tu tuan-tuan perempuan ingat jaga emosi semasa kita bercakap okey dan yang seterusnya tuan-tuan perempuan bila nak bercakap tolong tahu pasal benda ni Tahu siap dengan siapa kita sedang bercakap Kenapa kita bercakap? Okay. Apa yang menyebabkan kita perlu bercakap? Apa keadaan kita sedang bercakap? Dan bagaimana kita nak orang tersebut menerima apa yang kita cakap? Lima perkara ni tolong take note. Ah, okay, tolong take note. Tuan-tuan dan perempuan, tolong take note. Okay. Karakter tersebut. Ah, karakter tersebut karakter. Okay, kita tahu dengan siapa, uh, kenapa kita kena bercakap, dengan siapa kita bercakap, bagaimana kita bercakap, situasi macam mana kita bercakap dan apa macam mana kita nak kita nak bagi orang tu terima apa kita cakap. Tolong take note baik-baik pasal perkara ini. Sebab ramai orang ni kata, ah aku dah cakap dah dia yang tak nak dengar. Tak, tuan-tuan dan -tuan, perempuan, lima elemen ni tolong take note baik-baik. Lima -baik, elemen ni. Okay, lima elemen ni tolong take note baik-baik. Okay. bukan kata uh, dia yang tak nak dengar, aku yang cakap kan. Okay, Tapi ada memang ada juga tentang perempuan memang ada juga sebenarnya. Orang tu memang dia tak nak dengar. Dia refuse untuk dengar. Sebab apa? Dia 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 tak nak dengar kat kita tapi dia mencari orang lain untuk mendengar. So, biarkan dia untuk react macam mana dia nak. Macam mana dia nak? Maksudnya apa? Dia dengar orang lain dia tak nak dengar kita tak apa, tak ada masalah. Jangan risau benda tu. Okay? ni risau benda tu. Ah, okay? ni risau. Kalau orang tak nak dengar tak apa. Tak ada masalah. Haa. Ah, okay? Alright. um, okay. Baik. Tuan-tuan dan perempuan eh. Okay. Um, saya. Okay. Saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan boleh tak? Um, macam mana kita nak. Macam mana kita nak. Uh, kita nak bercakap dengan orang. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak macam ni kita nak bercakap dengan orang? Macam ni kita nak mulakan perbualan dengan orang? Nak nak nak, nak tak saya sharekan dengan tuan-tuan perempuan? Kalau nak boleh tak tuliskan nak? Boleh tak? Saya rasa macam saya saya nak share lah dengan tuan-tuan perempuan. Okay, um, macam ni kita nak mulakan perbualan dengan orang? Ramai orang tak tahu kan? Macam nak mulakan perbualan dengan orang? Uh, okay. Alright. Ah uh, okay. Nazim kata nak. Faziatul <laughs> nak. Uh. <coughs> Amira, nak ke nakal ni? <laughs> oh, nak nak. Okay, sorry, sorry, sorry. <laughs> uh, semestinya. Okay, nak coach. Okay. Okay, baik ya. Ramai orang dia tak tahu macam mana nak mulakan perbualan. Jadi akan menyebabkan hidup dia rasa zasah sangat-sangat. <coughs> okay. Uh, Nazim kata, saya jenis yang soft spoken. Okay, tapi selalu disalah ertikan. Oh, macam mana tu? <laughs> macam mana tu? Sebab kita berbisik-bisik ke? ha? <laughs> ah? Okay. Muhammad Norfiki kata tak ada tindak mulakan perbualan. Okay, macam ni eh. Saya bagi uh, sembilan tips. Okay, sembilan tips macam mana kita nak mulakan perbualan. Okay, tolong take note baik-baik. Okay, tolong ikut saja apa tips yang saya bagi ni. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan boleh jadi orang yang boleh deal Okey, boleh deal dengan sesiapa juga. Okey, boleh deal dengan sesiapa juga. Dan tuan-tuan dan puan-puan akan menjadi orang yang boleh finish up apa pun yang tuan-tuan dan puan boleh dah mulakan. Maksudnya apa? Boleh GOT lah. Graduate on time lah. Okey? Boleh? Uh, Nazmi kata, "Saya malu nak berborak dengan orang. Orang selalu anggap saya sombong." Ha, ah, Ida kata, "Saya nak." Aisyah nak. Syira kata, "Nak." Okey, baik, baik, baik. Okey, yang pertama tuan-tuan dan puan, yang pertama, ni, eh. yang pertama. <coughs> Okay, oh baik Hazira Terima kasih, time bercakap, jaga tone Jaga emosi, kita kena tahu kenapa kita bercakap Kita kena tahu dengan siapa kita bercakap Bagaimana kita bercakap, faham situasi Semasa bercakap, terima kasih Hazira Terima kasih, terima kasih, terima kasih Puan Hazira Okay, tuan-tuan dan perempuan okay. Ingatlah sembilan tips ni eh. Sembilan, uh, macam mana kita nak Mulakan percakapan kita dengan orang, bagi kita ni Newbie, newbie, newbie <laughs> Kan, okay Yang pertama tuan-tuan dan perempuan Senyum Senyum. Jumpa dengan orang Okay Kalau lah kita tak nak pandang muka orang tu pun tak apa Okay Boleh? Senyum Dia buka sengih tu Tuan-tuan sengih Bukan sengih, senyum tu tuan-tuan perempuan tolonglah. Bukan sengih, senyum. Okay, senyum. Okay, right. Yang kedua, yang pertama senyum. Yang kedua, tanya soalan mudah. Tanya soalan mudah. Yang pertama, okay. First senyum. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Yafis tulis. Okay. Eh uh, Ramiza tulis. Okey, terima kasih senyum Okey, senyum. Yang kedua, tanya soalan mudah. Assalamualaikum. Okey. Tanya soalan mudah. Dari mana? Tanya soalan mudah. Dah lama sampai? Tanya soalan mudah. Dari tanya soalan mudah. Uh, Okey. Ah uh, ta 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 tanya soalan mudah. Tanya soalan. Contoh kalau kita dekat dalam kelas. Boleh saya duduk Uh, dah lama sampai? Dari mana? Uh, tanya soalan. Okay, tanya soalan. Ingat dulu tu, tanya soalan. Soalan mudah tu, tuan perempuan. Jangan soalan susah. Apakah yang menyebabkan cuaca pada hari ini diramalkan panas? Janganlah tanya soalan macam tu. Uh, <laughs> Janganlah tanya. Saya sedih lah macam ni. <laughs> kan? Okay, tanya soalan mudah. Ha, uh, okay, tentang soalan mudah. Contoh, soalan dia apa yang orang tu tengah buat? Tanya apa yang teng, uh, apa yang orang tu tengah buat kan? Tuan uh, orang tu tengah baca paper kan? Okay. Tapi tuan-tuan dan perempuan, sebelum tanya soalan eh, kita sebelum tanya soalan, okay. Okay. Sebelum tanya soalan eh, tuan-tuan dan perempuan, okay. Senyum dulu. Sebelum tanya soalan, pastikan sama ada orang itu ready atau tidak untuk ditanya soalan adalah bila dia, okay, Pandang muka kita. Okay. Pandang muka kita. Okay. Ramai orang yang bila orang tu dia dia contohlah dia tengah baca paper. Kita pula tanya soalan. Okay. Kita pula kita pula tanya soalan kan? Kita pula tanya, tanya soalan. Uh, uh, nama siapa? Nama saya si Nisha. Okay. Maksudnya apa tu tuan-tuan dan Bila kita tanya soalan, dia ditunjukkan bahawa kalau lah dia tu think, uh, nak, take, nak tahu sama ada dia tu uh, suka at, bersedia ataupun tidak nak berkomunikasi dengan kita adalah apabila dia tengok kita. Dia pandang muka kita. Okay? Dia pandang muka kita. Jadi yang pertama senyum. Okay. Yang pertama senyum. Okay. Yang kedua bagi salam. <laughs> yang pertama senyum, yang kedua bagi salam. Okey. Bila dia pandang saja. Yang ketiga, tunggu dia pandang kita. Yang keempat, tanya soalan. Ha, macam tu. Okey. Right. Ah, ha, Nazmi kata tanya soalan biar kena dengan situasi. Ya, betul. Sebab tu saya kata tanya soalan mudah. Yang keempat tanya soalan. Okay. Ah, boleh tak? Boleh siapa boleh ulang yang pertama tadi? Yang pertama, kedua, ketiga, keempat? Ah, saya dah ulang ada empat ni. Pertama, kedua, ketiga, keempat. Okay. Yang pertama tu apa? Pertama, senyum. Yang kedua, bagi salam. Yang ketiga, ya yeah. tunggu orang pandang. Yang keempat baru soalan. Yes, terima kasih Nurul Ijlah. Terima kasih Puan Nurul Ijlah. Okay. Alright, boleh. Settle, settle. Settle yang keempat. Okay. Tanya soalan yang mudah eh. Tanya soalan yang mudah. Okay. Yang seterusnya. Ha, ah, tanya soalan mudah. Okay. Tanya soalan mudah. So. Tanya soalan mudah. Okay. Lepas tu. Tuan-tuan dan perempuan. Yang kelima. Me too. Me too. Tanya soalan. Yang. Boleh menyamakan kita dengan dia. Me tu. Ah, dari mana tadi? Ah, oh saya daripada rumah. Oh samalah juga dengan saya. Me tu. Lima. Okay. Sebab orang tak suka kalau orang dia dia tak sama dengan kita. Ha. Ah. Okay. Tak suka. Apa yang me tu? Okay. Apa yang me tu? me too. Me too. Saya. Oh, saya juga. Saya juga. Saya juga. Okay, me too. Ah, uh, uh, dah. Um, oh, uh, dah. Uh, hari ni cuaca panas kan? Oh, itulah. Panas. Itu kan? Oh, aduh. Berpeluh-peluh. itulah saya pun. Oh, berpeluh-peluh. Me too. Me too. Me too. Saya juga. Tuan-tuan dan perempuan, jangan. Ja, uh, untuk untuk orang yang first, first kita nak kenal ni dia dia jangan macam tahu dia jangan tiba-tiba macam Oi, uh, jangan macam kita bantah eh. Oh, uh, panaslah. Contohlah orang tu, orang bila kita cakap, kan, bila kita bila kita tanya dia dari mana? Ah, uh, saya dari rumah. Oh, uh, jalan jam lah tadi. Aduh, penat betul. Jangan kita kata Eh baguslah jam, saya suka sangat jam Eh teruklah orang-orang yang tak suka jam ni Apalah, jam mengajar kita tenang Habis tuan-tuan dan perempuan Habis, dia macam Kita potong. Ah, ha, ha. kita potong je. Ha. Okay. So, orang tu dah tak nak dah. So, jangan bantah tuan-tuan perempuan. Please, jangan bantah. Ya, yeah, Farah Nadia cakap kita. Tanya soalan mutual respon situasi. Ah, me too. Dapatkan perkataan me too. Oh, saya juga. Saya juga. Saya juga. Saya juga. Ah, okey dah lama sampai. Cakap oh saya baru baru je sampai. Ah, okey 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 alhamdulillah. Yalah, itulah. Uh, tadi tadi jalan jam kan? Ah, uh, itulah saya ta, ta, orang kata apa? Sa, uh, apa nama tu? Saya pun tadi jam jelah juga. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan, okey walaupun kita masa kita tadi tak berapa jam tapi kita cakap oh itulah uh, jam dah juga tapi alhamdulillah lah ma tapi masa saya itu tak adalah berapa jam sangat ha ah, so kita so kita katakan bahawa apa kita nak dapatkan me tu ha ah, okey kita nak dapatkan me tu sekarang ni okey alright uh, seterusnya ha ah, okey seterusnya apa yang kelima yang keenam tuan-tuan membuat okey Berikan penghargaan mudah Okey, memberikan perhargaan mudah dan uh, apa perhargaan dan pujian yang mudah. Maksud dia macam mana tu tuan-tuan puan? Okey. Maksud dia adalah memberikan oh ya ke? Ah, oh nasib baik. Kita memberikan nasib baik kepada dia. Nasib baik kepada dia. Bukan nasib baik kepada kita eh. Nasib baik kepada dia. Ah, nasib baik kepada dia. Ah, okey. Alright. Itu yang keenam. Okey, yang keenam. Okey. Yang ketujuh. Okey, yang ketujuh. Sekarang ni, okey, kita tanya pendapat mereka tentang sesuatu perkara. Ah, tanya pendapat mereka. Oh ya ke? Okey, okey, okey. Uh, tadi kita tanya, kita tanya soalan. Kita tanya soalan dan kita tanya, tadi kita tanya soalan ni kita tanya pendapat mereka. Okey. Oh, okey. Uh, macam mana uh, oh dari depan lah. contohlah dia kata di, uh, tadi dalam kereta semua. Oh ya ke? Oh jalan macam mana? Itulah sekarang keadaan, itulah keadaan uh, Keadaan sekarang ni aduh kan jalan sana jalan jam uh, selalu selalu keluar jam berapa. So kita tanya soalan untuk dapatkan validation daripada mereka. Ah, tanya soalan, tanya pendapat. Ya. Yeah. Ah, tanya pendapat. Okey, terima kasih Farah Nadia. Tanya pendapat. Okey, yang ketujuh. Okey, yang kelapan apa tuan-tuan perempuan? Okey, yang kelapan ini adalah ya Allah ya tuanku yang susahlah kita nak buat sekarang ni. Apa dia? Yang kelapan, be in the present moment. Present moment. Ah, be in the present moment. Present moment ni kan, okay. Kalau last sekiranya waktu ketika itu keadaannya um, keadaannya best, keadaannya macam contohlah kita pergi kenduri kahwin kan. Kita pergi kenduri kahwin. Kenduri kahwin kawan kita. So tuan-tuan dan perempuan uh, kita merasakan bahawa Alhamdulillah rasa macam orang kata apa? Seronoklah lah. Kita bawakan emosi yang seronok. Be in the present moment. Okay, jangan pula contohlah kita kita pergi kat satu-satu tempat tiba-tiba sebelum tu kita gaduh dengan suami kita dengan isteri kita ataupun kita gaduh dengan anak-anak kita tiba-tiba kita macam <tuh> ha kan kita kita kata macam bo kita uh, apa nama tu kita kita stres So kita stres, kita jangan bawakan pada hari tersebut. Kita jangan. Be in the present moment. Apa nak jadi pun sebelum itu. Sebelum itu, bukan sekarang. Ah, Sekarang ni adalah sekarang. Tuan-tuan dan puan kita kan, kita berada dalam keadaan yang di mana tau, emosi kita selalu uh, tidak berada dalam present moment. Sama ada tadi ataupun sekejap lagi Tadi kita selalu berada dalam keadaan sedih Sekejap lagi kita selalu berada dalam keadaan uh, apa risau So tadi dan sekejap lagi Sekarang adalah present moment Tuan-Tuan dan Puan-Puan Sekarang adalah present moment Okay, hayati keadaan sekarang Hayati uh, Be present be, be present sekarang ini Sekarang ini Tuan-Tuan dan Puan-Puan berada bersama-sama dengan saya Okay, dalam program ISEP Okay kita cerita pasal macam mana kita nak deal dengan orang, be present tuan-tuan dan puan Okay? Be present. Jangan susah hati benda yang dah berlaku tadi. Jangan risaukan benda yang akan berlaku nanti. Okay? Ya betul Nazim. Mengawal emosi mengikut waktu sekarang. Sekarang semasa. Ah, sekarang semasa. Ah, okay. Kalau kalau kita tengah berborak dalam uh, situasi yang happy, Berborak dengan orang sebelah sini, jangan kita rasa macam sedih pula. Okay, jangan kita rasa sedih. Contohnya kita affected dengan apa yang tertulis dekat social media, contoh ataupun ada orang WhatsApp kita cakap dengan satu benda yang tak tak betul dan sebagainya. So, bila kita put aside our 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 phone, itu dah menjadi past. Itu dah menjadi tadi. Sekarang ini adalah bersama-sama dengan orang tersebut. Be present. Okey, sekarang ini adalah 12.43. Okey, 12.43. Tadi 12.42. Tadi saya membacakan soalan Nazim. Itu dah jadi pas. Sekarang saya membacakan uh, penyataan Farah. Being, the, uh, being in the present moment. Appreciate where you are and what you are doing and who is with you. Ya, yeah, itu adalah sekarang. Yang tadi saya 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 sebut Nazim, sekarang saya sebut Farah. Tadi pun saya dah sebut Farah Nazim. So sekarang ni ya, saya, saya cakap. Be in the present moment. In the present moment. Okay? In the present moment. Ah, Okay? Alright. Okay, baik. Dan yang terakhir sekali adalah apa tuan-tuan perempuan? Make a good eye contact. Okay, ramai daripada kita bila kita bercakap kita tak nak tengok muka orang tu. Okey, itu adalah satu satu uh, satu perkara yang agak tidak sopan ya sebenarnya. Okey, saya bukan suruh stare. Tiba-tiba kan uh, just stare. Coach kata suruh tengok muka. Ha, lah. jangan macam tengok muka. Staring kan bukan staring dia tak kita tengok. Um, kalau lah sekiranya macam alamak saya segal lah coach. Saya bercakap dengan perempuan kan. Ha, uh, saya bercakap dengan perempuan. Tak kena saya nak saya nak tengok saya lelaki. Tak dia macam ni kan. Dia bukan kata tak tengok. Kita tengok lepas tu kita pandang lain tapi kita bila lepas tu kita tengok. Kita jangan sepanjang masa kita tengok. Sebab itu tuan-tuan dan puan dalam program macam contoh sekarang kita buat program online kan. Sekarang kita buat program online. Okey, kenapa saya pandang kamera? Bila saya baca, bila saya baca komen, saya akan pandang bawah sebab komen kat bawah ni. Okey. Tapi bila saya nak bercakap, saya pandang tuan-tuan dan perempuan Saya tengok kamera Sebab bila saya tengok kamera Memaksa bahawa saya tengok tuan-tuan dan perempuan Anda kata kalau saya tengok macam ni Saya tak tengok dah tuan-tuan dan perempuan Dan tuan-tuan dan perempuan tak rasa Okay, dah tak rasa um, Saya sedang melihat tuan-tuan dan perempuan Okay, saya, saya sedang melihat tuan-tuan dan perempuan So, tuan-tuan dan perempuan Please take note ah, Tentang perkara ini Eye contact is the most important thing Okay, so kalau nak buat presentation, make sure pandang kamera, pandang kamera. Okay, sebab itu kalau orang dekat TV kan, okay, orang dekat TV, dia akan pandang kamera. Okay, uh, ataupun bila nak bercakap je dengan panel, dia akan pandang panel, lepas tu dia akan pandang kamera balik. Okay, pada penonton. Bila penonton dia pandang kamera. Okay, bila kita nak buat presentation, pandang kamera tuan-tuan dan perempuan. Jangan pandang bawah, pandang bawah nanti orang tak nampak macam kita pandang orang. Ah, okay. Right uh, Ya, yeah, balik ke body language uh, Sombong dan tak sopan Bila tak ada eye contact Ya, yeah, betul Right uh, Okay, umpamanya sewaktu bercakap tu Pandang mata ke mata Tak, dia bukan pandang mata ke mata Kita boleh tengok dekat area sini Kalau kita malu nak pandang mata dia Kita tengok kat area sini Ah, okey. Dia ada tiga jenis pandangan. Okey, dia ada tiga jenis pandangan tuan-tuan dan puan-puan. Pandangan yang pertama dekat sini. Okey, ini adalah kita panggil sebagai um, apa nama tu? Um, sharp eye contact. Kalau kat sini, kalau contohlah kan, katalah kita nak marah orang dan sebagainya, kita akan pandang kat sini. Okey, ini adalah pandangan yang tajam. Pandangan sosial dekat sini tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah pandangan sosial. Okey, pandangan dekat sini ini adalah intimate. Pandangan intimate. Ah uh, so elakkan daripada kita tengok uh, bila kita tengok mulut orang tu itu dah pandangan intimate. Pandangan sosial dekat sini kita tengok batang hidung dia. Okay ini adalah pandangan yang tajam. Okay so kita tengok hidung dia bermaksud macam kita tengok dia. Ah uh, kita tengok mata dia tak atas atas macam kita kena tengok mata orang tak perlu pun. Ah uh, kan? Ah uh, tapi eye contact tu perlu. Kita tengok muka dia. Okay. Tengok muka dia. So itulah paling penting sekarang ni tuan-tuan dan perempuan. Ah, okay. Kita paling penting. Dan tuan-tuan dan perempuan saya nak ingatkan sekali lagi kepada tuan-tuan dan perempuan. Okay. Macam, uh, macam mana nak deal dengan orang. Okay. Lecturer, classmates, okay, office mates, family, spouse. Itu adalah semuanya manusia. Okay. Every day we will we will deal with emotional creatures and we will part of that. Kita adalah sebahagian daripada emotional creatures tersebut. Okay. Alright. Jadi bila kita nakkan yang terbaik daripada orang, insya Allah tuan-tuan dan perempuan kita akan dapat yang terbaik juga. Ah, okay, kita akan dapat yang terbaik juga. Baik. Um, okay, uh, aman, uh, uh, saya, okay. Uh, mungkin saya boleh tutup terus lah kan. Mungkin saya boleh tutup terus. Okay. Uh, baik, tuan-tuan perempuan uh, sebab hampasan lagi 2 minit saja. So saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada tontonan perempuan yang telah bersama-sama dengan saya pada hari ini. Saya uh, mengharapkan agar tontonan perempuan okey dapat manfaat daripada perkongsian saya pada hari ini insya-Allah. Yang baik itu datangnya daripada Allah, yang buruk yang lemah itu datangnya daripada kelemahan diri saya sendiri. Okey, namun saya mengharapkan jika ada kebaikan yang saya berikan kepada tontonan perempuan pada hari ini, okey yang dapat membantu tontonan puan menjadi Diri tuan-tuan dan perempuan orang yang Lebih baik dari masa ke semasa Saya pun doa Agar tuan-tuan dan perempuan Pahala-pahala uh, yang telah Saya kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan ni ilmu, Pahala ilmu yang telah saya kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan ni Saya dapat hadiahkan kepada Arwah abah saya, arwah abah Metua saya, arwah ibu metua saya InsyaAllah, saya mengharapkan itu Sahaja daripada tuan-tuan dan perempuan InsyaAllah, dan jika tuan-tuan dan perempuan Ada sebarang persoalan Ataupun mungkin ada yang kata, alamat Coach, saya ada soalan nak bagi kat coach lah tapi saya segan nak tuliskan uh, di ruangan komen. Okey, boleh. Tuan -tuan dan perempuan saya sharekan nombor telefon saya 0196271281. Saya sharekan nombor saya 0196271281. 0196271281. Saya kongsikan dengan tontonan perempuan, okey. Uh, apa nama tu, nombor telefon saya. Jika ada sebarang masalah dan sebagainya, boleh telefon saya. Uh, boleh WhatsApp saya. InsyaAllah semoga bermanfaat apa yang bakal saya kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan. InsyaAllah. Yang baik itu datang kepada Allah. Terima kasih. Uh, terima kasih sesungguh-sungguhnya kepada semua yang bersama-sama dengan saya pada hari ini. InsyaAllah. Saya halalkan uh, perkongsian ilmu ini. Dunia sampai selamat masuk dalam syurga. InsyaAllah. InsyaAllah. Oh, doktor. Ah. <laughs> doktor Surya. Doktor Surya Nor. Ingat lagi eh. Ah, nak tengok bilik, nak tengok bilik library. Ah. Okay, baik. Uh, saya tunjukkan bilik saya eh. Okay, saya padamkan virtual background. Okay. So ini adalah bilik saya. <laughs> okay saya, saya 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 ni ah. Uh, okay. Alright. Uh, ini okey ini adalah okey sekejap saya saya buka kamera saya okey saya buka kamera saya sekejap okey ini adalah uh, ini adalah buku-buku uh, saya uh, saya saya buat VO sebenarnya. Uh, saya saya buat VO sebab tu dia memang ada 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 mic kat sini. <laughs> okey saya, saya buat VO sebab itulah lah uh, yang yang tanya tadi kan saya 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 buat suara tadi tu. Uh, sebab saya memang ada, saya memang buat VU BU lah. <laughs> okay. Okay, ini adalah buku-buku saya sampai bawah. Okay, sampai bawah kat, -kat belakang tu. Okay. Right. ada uh, dia ada dekat belakang tu lagi. Okay. Uh, so sekarang ni, uh, ni saya, saya, yang, yang itu adalah uh, apa kalau kalau tengok dekat belakang tu itu adalah yang uh, whiteboard tempat saya nak tulis-tulis uh, ID ID baru saya uh, dekat atas ni Okay. Uh, dekat atas ni boleh tengoklah buku-buku saya kat sini. Habis uh, tu ada lagi kat dekat sini. Uh, ada. Uh, dekat atas meja saya ni pun ada. Ada ada buku-buku saya. Uh, kan. Ada buku-buku saya yang saya memang orang kata apa. Saya memang tak bolehlah tak, tak ada buku. <laughs> saya memang tak bolehlah tak ada buku. Lah. Buku ni memang hidup saya lah kita kata kan. Uh, okay. Uh, okay. Alright. Uh, saya tak payah, saya saya tak hidup tutup lah eh Virtual background lah eh. Dah lalang dah nampak buku saya. Ah <laughs> uh, inilah bilik saya. Inilah office saya. Uh, office saya kat rumah. Okey. kat belakang tu kan boleh nampak kan. Nah, saya tulis-tulis kan. Ada idea je saya tulis je kat situ. So saya biarkan je kat situ. Okey. Um, Alright, dah banyak buku lah. <laughs> ah, ya, saya suka membaca. Ah, saya sangat-sangat suka membaca. Alright. Uh, ah, ijla. Ijla, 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 ijla. PM saya. PM I tepi. Okay, PM tepi I. <laughs> PM tepi. Uh, ah, I akan jawab soalan you. Okay. PM ah. Okey ah ni lah buku, buku saya. Ah, sebab saya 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 adjust buku-buku saya, saya tu memang Uh, sebab saya buat memang buat mini library so memang dia ada uh, dia ada self help itu adalah communications presentations dia ada memang saya saya genre kan dia uh, saya genre kan buku-buku saya so memang tahulah Okay, alright. Terima kasih banyak-banyak. I really appreciate your attention to me. Thank you so much. Uh, saya harap agar uh, hubungan kita tak akan berakhir di sini. InsyaAllah. Boleh follow saya dekat Coach Nisha Shah uh, Page Coach Nisha Shah Semoga kita dapat bersilaturahim in the future juga Uh, ada, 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 ada. Saya ada uh, channel YouTube saya dekat 6T6, ty 6 channel. Okay, 6TY6 action channel. Uh, okay, 6TY6. Dekat situ semua ada saya punya video-video. Sebelum sebenarnya semua ada dekat situ. Uh, okay, uh, kalau nak tengok video-video perkongsian saya boleh tengok dekat 6TY6. Ah, uh, okay. ah, uh, yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya. Uh, 6TY6 channel. Boleh-boleh subscribe dekat situ. Okay, boleh subscribe dan juga uh, dekat Facebook, dekat Facebook, okay. Uh, dekat Facebook page saya, Coach Nisha Shah ataupun dekat saya punya IG. Uh, semuanya nama saya lah, Nur Nisha. Okay, Nisha Shah. Uh, ah, macam tu. Okay, terima kasih banyak-banyak. Um, minta maaf, ambil masa yang lama. InsyaAllah, uh, semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kembali kepada Aman. Terima kasih. Alhamdulillah, selesai bengkel kedua kita pada hari ini. Uh, ribuan terima kasih saya ucapkan kepada coach Nurul Nisa atas perkongsian ilmu yang disampaikan di dalam bengkel How to Graduate on Time sebentar tadi. Diharapkan semu semoga nasihat dan perkongsian ilmu ini dapat kita jadikan panduan dan pedoman untuk kita semua. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Sudah hadirin sekalian yang kita akan berehat seketika dan sesi berikutnya akan bermula pada jam 2 petang untuk bengkel yang ketiga iaitu pengurusan stres. Sekian, terima kasih. telephone kumikunnaa melaika kumakumaru koona molaika kumakumaru kumakumaru to molaika kumakumaru kumakumaru tos maalaikamu.

Thank right.

브라질, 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 브라 はいということで今日はここ 지금까지 뉴스 스토

thank you はい <sussurra>

faculty of the art and technology department is the head of the university's university management and management department it is the head of the university's research and development department it is also the head of the university's research and development department.

i you

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang dikasihi sekalian, anda diminta untuk bersedia kerana majlis akan bermula sebentar sahaja lagi. Tanpa membuang masa lagi, majlis diteruskan dengan bengkel ketiga iaitu pengurusan stres yang akan disampaikan oleh yang dihormati Dr Samsu Anwar bin Sultan Ibrahim daripada Pusat Pengajian Pemulihan Cara Kerja dan juga merangkap pensyarah kanan di Fakulti Sains Kesihatan UiTM Puncak Alam. Majlis dipersilakan. <coughs> okay, uh, assalamualaikum uh, dan selamat tengah hari. Uh, jadi kita sambung lagi kita punya bengkel uh, kaitan dengan program apa nama uh, bengkel anjakan paradigma pelajar ISAPS uh, yang dianjurkan oleh uh, ISAPS Uitm uh, untuk. Uh, sesi sekarang ni uh, kita dalam uh, sesi uh, ketiga lah nah. sesi ketiga iaitu sesi uh, pengurusan stres. Okey. Uh, <coughs> Okey, sebelum uh, kita mulakan kita punya uh, saya mula uh, kita punya sesi ni saya nak uh, bagi sedikit apa uh, kita kata macam uh, apa je uh, flownya lah Okay uh, saya akan uh, kita akan uh, share sedikit uh, information lah kalau tak banyak pun mungkin sedikit information yang saya harap akan dapat memberi manfaat kepada semua uh, dari segi pengurusan stres uh, dan selepas apa nama Uh, habis sesi ini uh, kita akan bagi peluang kepada sesiapa yang nak tanya apa-apa soalan dan kita boleh sama-sama uh, lihat soalan tu dan uh, kita sama-sama jawab lah uh, sebab kadang-kadang mungkin ada soalan yang saya pun tak boleh jawab ke kita sama-sama kongsi lah. <tuh> okay. Assalamualaikum, uh, Waalaikumsalam. Uh, Cik Nazim Sadum. Uh, khabar baik. Okay. Uh, kita mulakan dengan uh, dalam kita menguruskan kita punya stres uh, Ada beberapa peringkat yang kita kena beri perhatian lah Okay uh, Dalam uh, beberapa peringkat ni Setiap peringkat ni kita perlu lalui Dan juga uh, kita kena faham setiap satu peringkat tu Apa keperluan di setiap peringkat Uh, untuk kita uh, menguruskan stres. Sebab stres ni kalau kita lihat uh, semua orang mengalami stres lah. Yang saya pasti semua orang uh, uh, mengalami stres. Uh, saya pun ada, saya punya stres. Kawan-kawan uh, kita ada stres. Semua orang lah, semua orang tak terlepas daripada uh, apa? melalui satu fasa yang kita panggil fasa stres. Okey, uh, kita pergi dulu ke peringkat yang pertama. Nah. Peringkat yang pertama adalah peringkat uh, persediaan. Jadi dalam peringkat persediaan stres ni, uh, kita kena faham dulu uh, apa yang kita katakan, uh, apa itu stres lah, apa yang dikatakan oleh, apa yang dikatakan stres tu. Okey, stres uh, dalam bahasa yang mudah. Kalau kita lihatlah, stres ni adalah satu bentuk macam desakan ataupun uh, satu tekanan yang kita hadapi uh, oleh sesiapa pun uh, akibat daripada apa-apa peristiwa ataupun keadaan yang berlaku lah kan okey jadi apa-apa uh, keadaan yang berlaku ni dia uh, boleh mengancam ataupun kita anggap sebagai dia boleh mengganggu keadaan diri kita dan uh, bila berlakunya stres ni, uh, dia akan menyebabkan kita memerlukan satu keupayaan ataupun satu kaedah untuk macam mana kita nak menangani uh, stres kita. Okey, dalam uh, skop ataupun situasi kita pada uh, program ni saya akan lebih fokus kepada kita punya roles lah lah sebagai Uh, pelajar dan juga pada masa yang sama tuan-tuan uh, dan perempuan yang hadir dalam uh, program ni adalah uh, apa nama uh, bekerja jugalah pada masa yang sama. Okay. Uh, <coughs> Jadi stres ni dia boleh berlaku uh, dari segi kita punya emosi ataupun uh, dalam bentuk physical stress lah. Dan kita kena ingat yang stres ni adalah perkara yang biasa berlaku dan dia sering berlaku dan akan terus berlaku kepada kita sebagai manusia yang normal. Sebab dia adalah satu cabaran emosi yang memang tak boleh dipisahkan daripada kita. Dan uh, antara punca-punca yang berlaku dengan stres ni kita kena lihat ada dua jenis lah yang utama yang selalu kita baca. Uh, yang pertama adalah Uh, stress yang kita panggil sebagai U-stress ataupun tekanan yang baik. So U-stress ni adalah tekanan yang baik yang biasanya jenis tekanan ni dia akan uh, mendorong kita untuk buat sesuatu perkara tu dengan lebih baik. Kan? Dan tekanan jenis yang baik ni, tekanan jenis ni ni biasanya kita akan boleh adapt dengan baik oleh tubuh badan kita dan dia adalah satu jenis respon yang normal. So contoh-contoh uh, tekanan yang baik ni, contoh macam sekarang kita adalah uh, pelajar kan Pelajar-pelajar ISEPS, pelajar-pelajar UITM yang belajar dalam mode pendidikan uh, fleksibel So dalam kita belajar kita ada banyak benda nak buat kan, ada banyak kita ada jadual yang padat Tapi kita boleh ambil ataupun kita boleh lihat dari satu segi yang mana Uh, di celah-celah jadual yang padat tu akan ada benda-benda yang menarik kan Benda-benda yang menarik yang menanti kita Dan benda-benda uh, tu akan menyebabkan kita jadi lebih baik lah kan Kita belajar, kita ada dapat ilmu yang baru, kita dapat kenal dengan kawan-kawan Kita dapat uh, apa nama Manfaat-manfaat uh, yang uh, diberikan oleh uh, apa nama uh, Pihak universiti kepada kita kan sebagai pelajar dan ada banyak lagi lah contoh-contoh tekanan yang baik contohnya uh, bila kita bekerja kita dapat uh, kenaikan pangkat dan sebagainya pastilah akan berlaku ataupun akan ada penambahan penambahan kerja uh, yang menyebabkan kita akan uh, ada sedikit stres lah tapi bila kita dapat menyelesaikan sesuatu benda yang kita rasa stres tu biasanya kita akan rasa puas hati kan. Jadi benda-benda ni adalah benda-benda yang baiklah sebenarnya dan dia bergantung macam mana kita respon kepada stres tu. Biasanya benda-benda yang komitmen yang memang kita perlukanlah uh, dalam mencapai sesuatu. Pada masa yang sama ada lagi satu jenis stres yang kita panggil sebagai distress. Distress ni adalah tekanan yang negatif. So tekanan yang negatif yang sampai boleh membuatkan kita jadi tak tenteram. Uh, kita jadi tak tenteram, kita jadi gelisah and then biasanya disebabkan oleh respon yang tak baik lah kan ha, bila kita nak hadapi sesuatu kita rasa dengan kita hadapi dengan takut, gelisah, resah kan bagi kita benda-benda tu tak penting and so on kalau tadi kita ada jadual yang padat tapi ada benda yang kita rasa menarik untuk uh, menanti kita di hujung tu tapi yang ni kita rasa macam tak enjoy langsung kan that means tak ada rasa sonok langsung kan. Okey, <tuh> itu lebih kepada uh, asas ataupun definasi kepada stres lah. Dan kita boleh lihat juga uh, apa pencetus kepada berlakunya stres kepada kita kan. So kalau kita ambil pencetus kepada stres ni ataupun kita panggil dia sebagai stressor kan. So stressor ni dia boleh berlaku uh, dalam dua yang dua apa nama dua kategori yang utamalah. Yang pertama adalah stres yang berpunca daripada dalaman kita. Uh, yang kedua adalah stres yang berpunca daripada uh, faktor luaran. Okey, kalau kita ambil uh, dari segi faktor luaran dululah lah. Kita ambil luaran. So, uh, kita ada <coughs> uh, Okey, saya letakkan slide. Simple je lah slide ni. Tak, tak adalah uh, detail sangat dalam itu. Okey, Untuk faktor luaran, kalau kita ambil uh, sebagai faktor luaran yang menjadi pencetus kepada kita punya stres, uh, yang pertama adalah kalau kita ambil kita punya persekitaran fizikal. Kan persekitaran fizikal uh, contohnya macam gangguan-gangguan uh, bunyi bising kan. Kita nak fokus, kita nak buat kerja bunyi bising and so on. Jadi benda-benda tu boleh mencetuskan uh, stres kepada Ses, apa nama, sesetengah orang kan, ataupun uh, kalau kita ambil uh, faktor macam uh, hubungan sosial kan, hubungan sosial contohnya berlaku konflik uh, dalam kita punya hubungan uh, interpersonal dengan rakan-rakan dengan orang sekeliling kita kan, dengan jiran, dengan kawan-kawan, dengan siapa lagi dengan even dengan ahli keluarga sendiri. So itu pun boleh jadi pencetus kepada stres. Dan selain daripada tu ada juga faktor-faktor uh, macam uh, berlakunya apa-apa peristiwa yang uh, penting lah pada kita kan contohnya macam uh, kematian ataupun apa-apa lagi perkara-perkara ataupun peristiwa penting yang boleh menimbulkan stres kan berkahwin berkahwin pun ada stresnya juga kan uh, bercerai apa lagi uh, banyak lagi lah benda peristiwa-peristiwa yang akan jadi akan mencetuskan stres kepada kita kan. And then pada masa yang sama kita ada juga faktor macam uh, organisasi tempat kita kan, organisasi. So saya rasa semua pelajar-pelajar ISEP ni hampir kesemuanya uh, belajar uh, belajar sambil bekerja kan. Jadi dekat organisasi kita pun uh, ada banyak juga benda-benda yang boleh mencetus kepada berlakunya stres kepada kita. Contohnya macam masa bekerja ataupun bebanan kerja yang bertambah ataupun kita rasa macam bosan, kan? kita tak minat, ada setengah kerja yang kita tak minat and so on. Jadi itu antara faktor-faktor luaran yang boleh mencetus kepada uh, berlakunya stres kepada diri kita. Eh. Okey, uh, kalau kita ambil faktor-faktor uh, dalaman pula, faktor-faktor dalaman ni uh, yang pertama yang biasa dibincangkan adalah jenis personality lah kan. So sometimes uh, kita punya personality sendiri yang mencetuskan uh, berlakunya stres kepada kita. Dan benda ni berlaku secara dalaman kita kan. Uh, kita ada beberapa jenis personality lah kan. Saya rasa semua orang banyak yang tahu kan. Jadi ada personality yang, yang mungkin kita ni jenis personality yang nak terlampau detail, terlampau perfect kan. Semua ni kita nak terlampau perfect and so on. Jadi benda-benda tu akan mencetuskan stres kepada diri kita lah dan itu kita je lah yang tahu kan sebab benda tu dalam diri kita, orang lain tak nampak. Dan uh, antara lagi faktor dalaman yang lain macam um, perasaan negatif perasaan negatif ni uh, banyak juga ada bincangkan tadi kalau kita tengok dalam sesi dengan coach Nisha tadi kan dan perasaan negatif ni kadang-kadang uh, uh, sifat diri kita sendirilah kan kita rasa terlampau rendah diri kita berasa apa nama macam was-was apa nama ada even ada orang yang uh, apa nama uh, jenis cemburu kan jenis cemburu Uh, cemburu yang terlebih-lebih kan. Kadang-kadang cemburu terlebih-lebih kita ada perasaan hasad dengki ataupun kita berasa sedih yang tak tak dapat dijelaskan lah tapi benda-benda ni berlaku dalam diri kita sendiri. Uh, ini adalah normal lah biasanya normal untuk uh, manusia lah sebab perasaan ni wujud kan. Perasaan negatif tu wujud. Dan uh, selain daripada perasaan negatif ada juga pemikiran yang negatif kan. Macam pemikiran yang negatif macam Pemikiran yang uh, kita kata macam uh, kalau dalam buku dia tulis pemikiran sempit lah kan uh, ataupun uh, tak boleh terima kenyataan, kita ada jenis yang suka memperbesarkan satu-satu situasi itu. Ini adalah faktor-faktor dalaman yang boleh menjadi pencetus kepada uh, wujudnya stres dalam diri kita lah. Dan ada lagi faktor-faktor uh, lain dalam dalaman uh, faktor biologi lah contohnya macam tak sihat kan kita demam ataupun kita ada uh, penyakit penyakit kritikal ke apa apa yang mencetuskan uh, jadi stres kan okey uh, itu pencetus pencetus kepada stres lah maknanya semuanya ada antara faktor luaran ataupun faktor dalaman okey jadi kita dalam uh, peringkat yang pertama lagi ni dalam peringkat persediaan ni kita nak memahami betul-betul stres tu kita lihat pula tanda-tanda stres tanda-tanda stres yang wujud kan okey kalau uh, kita baca surat khabar kan banyak lately banyak ada di apa dikongsikan tentang uh, kesihatan mental berlakunya uh, peratusan yang tinggi dalam negara kita yang mengalami masalah tekanan Uh, masalah kemurungan dan sebagainya. Jadi setiap orang tu dia ada banyak sebab lah yang menyebabkan dia jadi uh, dia dapat um, dia mengalami masalah tekanan ataupun masalah kemurungan tu. So dia ada dia punya pencetus sendirilah yang kita tak boleh nak kata oh kenapa dia jadi macam tu kita tak jadi. So benda tu unik lah maknanya kita tak dapat orang lain dapat orang lain tak dapat kita dapat jadi kita tak boleh uh, anggap benda tu macam Uh, tak normal untuk dia, normal untuk kita dan sebagainya. Jadi tanda-tanda stres yang mungkin wujud. Kadang-kadang tanda-tanda ni uh, kita sedar ataupun kita tak sedar. Contoh macam tanda-tanda fizikal. Tanda-tanda fizikal kita rasa gementar kan, rasa resah, gelisah uh, sakit kepala yang melampau tanpa sebab kan. Mungkin sebab pemikiran kita tu tertumpu kepada satu-satu peristiwa ataupun apa-apa yang kita fikir dan menyebabkan kita sentiasa rasa sakit kepala, kita ada masalah tidur lenguh badan, sentiasa penat tak boleh buat apa pun kan, jantung berdebar-debar uh, ada lagi macam <laughs> sakit perut lah dan sebagainya kan dan uh, <coughs> apa nama uh, antara lain tanda-tanda lain yang macam kita boleh nampak dekat orang lain tu macam uh, uh, apa nama dia penatlah. Sentiasa kita nampak dia penat kan. Dia sentiasa tak bersemangat, tak ada energi dan sebagainya kan. Itu tanda-tanda fizikal yang kita boleh nampaklah. And then dari segi tanda-tanda stres uh, uh, apa nama, kalau ikut kategori psikologi uh, lebih kepada perasaan gelisah lah. Uh, dan kadang-kadang kita boleh nampak daripada perubahan individu tu ataupun kita uh, boleh rasa apa yang ada dekat diri kita kan. Kita cepat gelisah, apa lagi. Cepat marah, uh, lemah semangat, rasa bimbang yang teramat sangat lagi kita tak boleh fokus, cepat lupa, and then uh, kita ada perasaan uh, takut untuk gagal kan, takut kita akan gagal untuk buat sesuatu tu. Uh, jadi uh, dia akan menjurus lagi kepada uh, perasaan macam kita rasa ter apa nama? pendah diri, bosan, lesah dan sebagainya lah. Jadi saya rasa yang ada dalam, uh, yang ada dalam program ni mesti pernah mengalami kan salah satu daripada apa yang saya sebut tadi kan. Jadi Kalau ada lagi uh, yang mana yang rasa ada lain-lain tanda ke apa ke bolehlah tulis kat bawah tu nanti kita boleh go through dan kita bincang kita cuba tengok macam mana benda-benda tu berlaku dan apa yang tindakan yang kita buat kan untuk uh, menangani uh, stres tu. And then uh, dari segi tingkah laku, kalau kita tengok dari segi tingkah laku uh, bila berlakunya stres ni yang berlebihan ni akan menyebabkan perubahan tingkah laku yang mana kadang-kadang kita pun tak sedar dan mungkin orang di sekeliling kita yang lebih nampak uh, perubahan tingkah laku kita tu. Uh, contohnya macam uh, kalau uh, paling simple sekali macam makanlah kan ada orang dia stres dia makan berlebihan ada orang dia tak lalu nak makan kan jadi orang di sekeliling kita yang baik dengan kita yang selalu berada dengan kita akan boleh nampaklah perubahan tingkah laku tu kan especially kalau tingkah laku dia berubah jadi cepat marah ataupun kita nampak dia punya tingkah laku tu jadi agresif dan sebagainya itu antara tanda-tanda stres yang mengakibatkan um, uh, perubahan tingkah laku kan Okay <tuh> uh, itu dalam peringkat persediaan lah peringkat persediaan maksudnya kita nak tahu uh, apa dia stres dan sebagainya Okey, kita masuk kepada peringkat yang kedua iaitu peringkat untuk kita buat keputusan So bila kita cakap peringkat buat keputusan ni adalah kita nak kenal pasti Betulkah aku ni stres? Kan? Betulkah aku ni stres dan apa tahap stres yang aku alami ni? Kan? Yang kita alami tahap stres ni. Jadi kita boleh ada banyak, ada banyak yang awak boleh dapat secara percuma pun apa nama kita panggil macam borang-borang ataupun skala untuk kita mengetahui tahap tekanan kan? Jadi satu yang saya kongsi dekat sini, yang ni percuma je dia panggil DAS 21 kan, depression, anxiety dan juga stress sikit uh, Borang ni, uh, dia sangat uh, apa kita kata uh, mudah digunakan dan senang untuk kita nak faham soalan-soalan uh, dalam tu dan boleh jawab straight forward je kan Jadi ada 21 item yang kita boleh uh, baca dan kita jawablah. Contoh macam soalan nombor satu uh, saya rasa susah untuk bertenang. Jadi kita jawab uh, berdasarkan skala yang dah disediakan tu, uh, tidak pernah, jarang, kerap dan juga sangat kerap. Jadi kita jawab semua soalan 21 soalan tu dan kita pergi ke uh, bahagian yang kedua adalah bahagian pemarkahan dan daripada situ kita boleh uh, nampaklah uh, tahap stres kita, tahap anxiety ataupun keresahan dan juga tahap kemurungan sebab dalam 21 item ni dia dah bahagikan ada uh, 7 soalan yang uh, berkaitan dengan kita punya tahap stres uh, 7 soalan yang uh, ukur kita punya tahap uh, apa nama keresahan dan juga 7 lagi soalan yang ukur uh, tahap kemurungan okey uh, daripada situ kita lihat pula dia punya skor saringan kan skor saringan dan kita akan dapat tahulah kita punya skala kemurungan ni ataupun skala keresahan ataupun skala stres kita adakah kita tergolong dalam kategori yang normal aa, ataupun aa, kategori yang ringan kategori sederhana teruk ataupun sangat teruk aa, jadi daripada situ kita nampak aa, kita punya skala masing-masing lah. Dan selepas kita tahu kita punya skala tu, uh, kita dah masuk, kita perlu masuk ke peringkat yang ketiga lah kan. So peringkat pertama tadi peringkat uh, persediaan and then uh, kita dah masuk peringkat kedua untuk buat keputusan untuk kita tahu kita punya skala uh, tekanan dan sebagainya dan sekarang kita dah dapat kenal pasti dan kita perlu ambil uh, Langkah-langkah uh, pencegahan lah iaitu kita masuk kepada peringkat yang ketiga Iaitu peringkat uh, tindakan Peringkat tindakan ni adalah uh, Masuk kepada kaedah-kaedah uh, untuk uh, menangani stres lah okay. Jadi dalam uh, kaedah menangani stres ni saya pecahkan kepada tiga jenis lah yang pertama, uh, kita boleh kita boleh uh, amalkan kaedah menangani stres dalam jangka pendek, uh, kemudiannya jangka panjang dan yang ketiganya adalah lebih kepada untuk mengenal pasti punca dan juga situasi. Okey. Uh, kita tengok dulu uh, jangka pendeklah. Okey, jangka pendek. Jangka pendek ni kalau kita ambil daripada uh, guideline atau panduan daripada Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Ada banyaklah panduan-panduan diberikan. Uh, ada yang uh, menggunakan kaedah uh, 10B. Dia panggil 10B lah. Ada 10 perkara lah. Yang pertama adalah bertenang. Bertenang. So, bila kita stres, kita perlu bertenang lah dalam jangka pendeknya. Pertama sekali kita kena bertenang. Bukan... Uh, tak boleh terlampau apa kita kata fikir terlebih-lebih sangat. kita kena bertenang. First sekali kena bertenang. sebab bila kita bertenang ni dia akan dapat mengurang. Pastilah dia akan mengurangkan kita punya perasaan stres tu dan dia akan boleh membantu untuk uh, memberhentikan kitaran stres tu pada Uh, peringkat permulaan Kalau kita tak bertenang Kita akan lebih ya, menggelabah, Jadi resah, gelisah dan Takut uh, kita terbuat Apa-apa perkara-perkara yang uh, Akan membawa kepada lebih keburukan lah. Jadi bertenang uh, Nombor satu adalah bertenang lah. Dan B yang kedua adalah uh, Bernafas Bernafas uh, Bertenang ada komen kat bawah ni tanya bertendang ke bertenang. So bertenanglah. lah. Uh, okay. Uh, Cik Saiful Amri tanya, bila kita suka bertenang adakah kita ada masalah emosi? Okay, bertenang ni, saya, saya pasti kita semua boleh bertenang kan? Kita boleh bertenang pun sebab bila bila sesuatu masalah ataupun sesuatu perkara tu timbul, kita yang kawal diri kita sebenarnya untuk macam mana kita nak react dengan situasi itu. Kalau kita pilih untuk menggelabah ataupun mengamuk ke ataupun lebih macam kita kata lebih-lebihkan lagi benda tu itu pilihan kita lah kan. Ha, cuma Kaedah-kaedah yang Antara kaedah yang dicadangkan lah Adalah untuk kita bertenang Kalau kita kata kita suka bertenang Adakah kita ada masalah emosi Semua orang ada masalah emosi Kan Cuma Macam mana nak bertenang tu ha, Bila nak bertenang tu Nanti-nanti ada lagi Dekat belakang nanti ada kemahiran-kemahiran Untuk kita menangani tu kan So dalam tu ada lagi yang saya akan uh, Cadangkan macam mana kita nak bertenang tu Cuma bertenang yang saya maksudkan Bertenang ni adalah Haa uh, bawa bertenang lah yang selalu orang kata bawa bertenang sabar sabar kan maknanya bila kita bertenang kita cuba untuk stop perkara tu supaya tak berlanjutan ha. buatlah benda lain dulu kan ha. janganlah cepat nak melenting ataupun dan uh, terus nak marah terus nak attack something dengan lebih-lebih tak perlulah kita boleh control diri kita kan kita tenang dulu and then yang kedua adalah bernafas bernafas dengan dalam kita kita boleh Uh, bertenang, duduk rehat sekejap Dan tarik nafas panjang-panjang Supaya uh, Kita dapat lebih uh, Bertenang Tarik nafas panjang-panjang uh, Fikir benda-benda yang positif Tarik Sebab bila kita Stres, biasanya dia akan Meningkatkan kita punya Uh, Kadar pernafasan jadi laju tinggi dan sebagainya. Jadi bila kita bernafas dengan dalam, kita gunakan teknik-teknik yang uh, banyak kita boleh dapat lah teknik-teknik macam deep breathing exercise dan sebagainya. Kita boleh bernafas uh, untuk memberi kita lebih ketenangan lah. Uh, so kita uh, kita praktis pernafasan yang terbaik. Kita bernafas dengan lebih perlahan, panjang dan lebih dalam lah uh, untuk kita lebih Dapat uh, Relax kan Okey, Yang ketiga adalah Kita kena selalu kata Relax Itu ha. satu tips lah Kita kena kata relax Biasa kita sebut je tak apalah uh, relax, lah, relax lah So sedikit sebanyak Kalau tak banyak pun sedikit Dia akan membantu kita Untuk uh, Mententeramkan perasaan lah Dan secara tak langsung Dia dapat uh, mengurangkan uh, Stress tu jadi kalau kita duk marah, marah, marah lagi memang akan lagi marah kan. So kita boleh kata kata kepada diri kita lah relax. Ha, kita relax, kita nak re Kita boleh mengurangkan stres tu. Ini jangan pendek lah. Okay. Yang keempat. Yang keempat adalah beribadat. Okay. Kalau kita tengok beribadat. Uh, betul uh, Cik Saiful Amri kan dalam dust tu ada soalan adakah saya suka untuk relax bukan itu salah. Ya yeah, betul memang memang itu salah satu indikator yang kita stres uh, sebab kita tak boleh bertenang kan soalan nombor soalan nombor satu tak salah saya kan uh, dia, dia kata uh, saya rasa susah untuk bertenang. So itu adalah indikator yang mengatakan kita dalam mode stres lah kan uh, Betul lah memang, memang dalam keadaan stres dah tak boleh bertenang jadi sebab tu kaedah yang pertama tadi adalah dicadangkan supaya uh, kita bertenang. Okey uh, yang keempat, yang keempat adalah uh, B untuk beribadat. Uh, so dalam cadangan ni dia bagi ber, untuk beribadat jadi uh, ada banyak kaedah yang kita boleh gunakan uh, dalam kita punya praktis ibadat kita kan. Ya, kalau yang beragama Islam kita boleh berzikir kan, uh, beristighfar dan sebagainya untuk uh, membantu untuk uh, mengurangkan stres tu dalam masa yang jangka masa yang pendek lah. Dan seterusnya kita perlu uh, B yang seterusnya, yang nombor lima adalah bercakap. So, bercakap dengan seseorang. So, kita punya perasaan ni biasanya adalah sesuatu yang uh, macam mana nak kata, perasaan kita adalah unik lah kan, kita punya perasaan kan. So, kenapa kita perlu bercakap dengan seseorang? Sebab kita perlu uh, berkongsi supaya kita tak pendam sesuatu perkara tu aa, dengan lebih lama yang mana bila kita makin lama kita makin pendam makin pendam mungkin dia akan menyebabkan aa, berlaku situasi yang tak terkawal dalam diri kita dan akan menyebabkan kita akan mengambil tindakan yang aa, tidak rasional lah jadi kita perlu berkongsi kita punya perasaan ataupun bila kita rasa stres kita kongsi dengan seseorang so nak kongsi ni pun Uh, kita kena pandai untuk pilih siapa yang kita nak kongsi kan. Bukanlah kita boleh main kongsi ke merata rata tempat pun kan. Kadang-kadang kita kongsi itu uh, bukan untuk kita dapatkan dia punya nasihat. Tapi lebih kepada kita kongsi supaya kita rasa kilang uh, apa nama beban yang kita tanggung tu. Dan kita pun pernah juga alami uh, orang lain kongsi perasaan dekat kita kan uh, jadi kita kena tahu juga yang kadang-kadang orang apa nama berkongsi sesuatu masalah tu Bukanlah dia nak kita ni jadi penyelesai kepada masalah dia tapi dia lebih kepada nak kita mendengar kan uh, jadi kita pun sama juga kan bila kita berkongsi, kita nak dia dengar. Sebab kadang-kadang dalam perkongsian tu pun boleh berlaku bertambah lagi stres. Sebab orang yang kita kongsi tu pula cakap benda yang menambahkan lagi kita punya stres. Jadi, pilih orang yang betul lah untuk kita berkongsi. Dan uh, pilih saluran yang paling tepat yang kita rasa sangat sesuai dan boleh membantu uh, untuk menghilangkan kita punya bebanan. Okay, selanjutnya. Uh, B yang keenam adalah berurut. berurut. Berurut ni bila dalam keadaan stres biasanya kita punya otot-otot dekat leher, bahu akan jadi tegang. Jadi kita boleh buat sedikit urutan-urutan dekat leher dan juga bahu ataupun kaki untuk mengurangkan stres sebab biasanya bila kita stres kita akan duduk dalam keadaan yang tegang lah kan. Jadi samalah juga otot-otot dekat kita punya tubuh badan ni pun akan turut serta jadi tegang. Jadi kita boleh uh, mungkin spend sedikit masa untuk berurut supaya uh, ketegangan tubuh kurangan lah. Okey. Uh, B yang ketujuh adalah berehat <coughs> dan juga uh, sambil berehat tu kita boleh uh, mendengar muzik ataupun apa-apa apa nama music ataupun apa-apa uh, rancangan yang boleh menyebabkan kita berasa tenang lah kan uh, biasanya kita akan pilih muzik-muzik yang uh, sesuai untuk kita lah sebab kalau kita tak berehat dan kita tak uh, berehat yang secukupnya kita tak akan boleh mengurangkan kita punya stress lah okey dan uh, B yang ke-8 adalah Beriadah. Beriadah ni uh, Kalau kita lihat dalam uh, banyak kajian-kajian ni Beriadah dan B yang ke-9 adalah bersenam lah so, sekalilah beriadah ni Kita boleh buat aktiviti-aktiviti riadah yang uh, Ikut kesesuaian kita dan apa yang kita minat Contoh macam kita pergi berkelah ke Kita pergi berenang ke Pergi mendaki bukit ke, berkemah ke Ataupun kita buat apa-apa hobi atau aktiviti yang kita suka yang boleh membantu untuk menenangkan kita punya fikiran buat seketika dan mengurangkan stres. Jadi kita yang pilih untuk uh, buat apa, apa aktiviti yang kita nak buatlah. Okay, dan seterusnya yang ke sembilan adalah bersenam. Ah uh, so dengan bersenam ni macam physical activity dan sebagainya ada banyak kajian yang uh, menunjukkan melalui bersenam ni dapat Uh, mengurangkan uh, ketegangan otot dan juga stres dan uh, ada banyak jenis senaman lah. Senaman yang paling ringkas adalah kita boleh berjalan dan sebagainya lah. Bersenam robik yang simple-simple dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali uh, B yang ke sepuluh adalah uh, berfikiran positif. Jadi kalau tadi kita tengok antara punca-punca stres adalah uh, berfikiran negatif. Jadi kita kena Cuba untuk ubah cara kita berfikir supaya uh, ianya jadi lebih positif lah. Uh, jadi kalau kita boleh uh, lihat dari segi kebaikan ataupun mana-mana uh, situasi yang kita nampak sebagai negatif tu, kita mungkin boleh fokuskan kepada uh, situasi yang baik, yang positif saja yang kita boleh ambil dalam situasi itu. Uh, janganlah semua benda kita nampak uh, negatif, ya kan? Uh, tadi pun ada dalam apa nama sesi apa pagi tadi kan ada tentang fikiran negatif positif fikiran negatif tu pun perlu betul memang perlu tapi kalau fikiran negatif tu menambahkan lagi tekanan jadi apalah faedahnya pada kita kan jadi kita kena ubah supaya kita boleh uh, berfikir dengan lebih uh, rasional dan lebih positif kita ambil benda-benda yang positif itu adalah jang, dari segi uh, jangka pendek lah And then uh, Kaedah dalam penyelesaian jangka panjang So jang, penyelesaian jangka, pan, uh, jangka panjang ni uh, Ianya lebih uh, Apa kita kata Lebih sistematik lah benda yang kita perlu buat tu uh, Maksudnya kita nak cuba untuk menangani stres dengan lebih ideal. Okay. So kita kena uh, kenal pasti, kita kena kenal pasti apa masalah sebenar yang menyebabkan berlakunya stres tu. Uh, selepas kita kenal pasti jadi sebab kadang-kadang kita nampak situasi itu semuanya kita nampak situasi itu macam menjurus kepada uh, berlakunya stres kepada kita tapi sebenarnya mungkin ada benda-benda yang tertentu saja ada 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 masalah sebenar di sebalik lakunya stres tu yang menjurus kepada berlakunya stres kepada kita kan so kita kena kenal pasti uh, apa masalah sebenar dan uh, dalam penyelesaian jangka panjang kita kena cuba untuk uh, cari uh, segala bentuk cadangan apa jenis penyelesaian yang sedia ada kan yang dah wujud dah benda tu. Penyelesaian dah wujud. So daripada situ kita kena pasti ataupun kita buat penilaian setiap cadangan yang wujud tu apa dia punya kebaikan dan juga dia punya keburukan. Dan daripada situ kita bertindaklah berdasarkan dengan pilihan yang ada yang terbaik. Dan daripada situ pun kita telah belajar daripada apa yang telah berlaku dan dia akan jadi satu pengalaman yang berguna lah supaya kita boleh tentukan sama ada benda tu aa, Kaedah yang kita pilih ni kaedah yang betul ataupun kaedah yang tak berjaya lah pada kita kan Okay so yang ketiga adalah aa, kita ambil kepada kenal pasti punca dan situasi stres ni So dalam kita nak mengenal pasti punca dan juga situasi stres ni punca-punca uh, yang timbul ni yang tadi ni dia ada punca-punca yang uh, kita kata punca-punca yang kita boleh ubah dan juga punca-punca yang kita tak boleh ubah kan uh, jadi kita kena tahu untuk kenal pasti apa punca stres yang punca stres yang berlaku tu apa yang kita boleh diubah, apa yang kita boleh ubah dan apa yang kita tak boleh ubah uh, jadi kalau yang boleh diubah ni kita kena bertindak untuk cari jalan penyelesaian untuk uh, kita bertindak tu bertumpukan kepada masalah tu. Uh, sebab benda tu boleh diubah kan. So kita kenal pasti masalah tu, apa masalah sebenar? Apa alternatif yang wujud untuk kita menyelesaikan masalah tu? Dan setiap satu alternatif tadi ni kita timbang dia punya baik buruk dan kita buat tindakan susulan. Itu benda yang boleh ubahlah. Nanti kita akan ambil contoh-contoh lah awak boleh kongsikan apa masalah-masalah yang wujud yang menjadikan awak stres kan. Ha? Okey. Tapi untuk punca stres yang tak boleh diubah ni biasanya kita jadi uh, perlu bertindak mengikut perasaan lah. Uh, untuk benda yang tak boleh diubah. Kalau tadi boleh ubah tu kita boleh fokus kepada masalah tu. Tapi kalau benda yang memang tak boleh ubah. Uh, punca tu tak boleh ubah so kita kena bertindak mengikut kita punya perasaan. Dan Uh, kita punya Daya Slide tak clear Tapi tak apa uh, uh, Okay Sambung kan? uh, punca, uh, Dalam punca stres Yang tidak boleh diubah ni uh, Kita perlu bertindak mengikut uh, Perasaan dan Kita punya daya untuk Bertindak tu perlu bertumpukan kepada Kita punya emosi lah uh, Sama ada kita nak menerima keadaan tu ataupun kita nak terima hakikat je ataupun kita ubah cara penerimaan kita, cara kita view ataupun kita perceive benda tu kepada makna yang lain lah. Kita lebih anggap benda tu cabaran, positif, anggap benda yang lebih positif dan sebagainya dan kita perlu mengendalikan emosi itu secara positif. So Kena tahu jugalah punca-punca stres ni benda yang boleh diubah Dan benda yang tak boleh diubah Okay uh, Dalam uh, Menangani stres ni pun uh, Kita ada beberapa jenis kemahiran lah Yang saya nak kongsi Kemahiran dalam uh, Kita nak menangani kita punya stres ni uh, Kita ada kemahiran untuk uh, Yang pertama adalah kemahiran untuk mengawal kemarahan uh, Yang ni nak mengendali ataupun nak mengawal uh, kemarahan ataupun uh, nak menyelesaikan sesuatu konflik ni dia ada uh, apa kita kata kemahiran-kemahiran yang kita perlu belajar dan kita kena cubalah kan okey yang pertama uh, marah ni slide memang tak ah, okey Uh, yang pertama ni marah ni ke, uh, Mengawal kemarahan ni Kalau kita kata tentang marah ni Cuba kita fikir balik kan uh, Bila marah ni Semua orang boleh marah Kan Saya pun boleh marah Awak pun boleh marah Semua orang boleh marah Tapi bila kita asyik marah Orang ni marah Orang ni marah Orang ni marah, orang ni marah. At the je, Apa yang nak jadi kan Jadi kita kena ada kemahiran Sebab marah tu akan menimbulkan lagi Kita punya stres Kan. Jadi apa penyelesaiannya? Jadi antara kemahiran-kemahirannya adalah kita kena ada kemahiran untuk kawal kita punya kemarahan. So bila nak marah pertama sekali mungkin aa, aa, kena berhentilah. Kena belajar untuk stop. Aa. So bila nak marah tu cuba stop dulu. Aa. Boleh tak kita ada dah sedikit ruang yang mana kita boleh Uh, berhenti sebelum-sebelum kita marah tu Dan kita bagi ruang Untuk dalam diri kita Untuk timbangkan balik Situasi tu uh, Adakah situasi ni uh, Situasi yang uh, Perlu kita ter teruskan marah kan uh, And then Balik kepada Bertenang Kena bertenang lah uh, Contohnya dalam nak bertenang tu Ada banyak kaedah lah nak bertenang kan Ada tadi saya terbaca dalam ni Uh, kalau saya nak nurul ijlah, kalau saya nak tenang, saya selawat. InsyaAllah hati tenang dan kurang gugup. Jadi, bila nak marah, berhenti dulu, fikir dulu dan cuba bertenang. Dan kalau tak dapat juga, nak marah juga, kita cubalah tinggalkan dulu situasi tempat tu. Jangan terus. Yalah, ada orang yang tak boleh nak kawal lah tapi ini ke, ini kemahiran yang perlu kita kata uh, perlu dipelajari something atau perlu dicubalah. Uh, cuba kita kawal kemarahan kan. Semua orang semua orang pernah marahlah saya pasti kan. And then kita perlu berfikirlah uh, sebelum kita nak cakap dengan orang yang kita nak marah atau kita marah tu kita fikir dulu dan kita kenal pasti dan cuba fikir apa beberapa cara untuk menyelesaikan masalah tu dengan tak marah. Dan jangan buat jangan kita tambahkan lagi keadaan tu kita rumitkan lagi keadaan tu kan. Jadi kita lebih kepada fokus kepada isu sebenar. Kita balik kita timbangkan dulu situasi tu dan kita kita bertindak dengan cara kita pilih cara penyelesaian yang terbaik lah dan kita laksanakan apa pilihan yang kita ada. So nak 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 kawal marah ni sebenarnya susah jugalah. Saya pun uh, ialah semua orang semua orang ada sifat marah tu kan bila sesuatu benda tu tak berlaku dengan apa yang kita nak kan. Okay. So kemahiran yang kedua adalah kemahiran untuk kita berfikiran positif. Kemahiran berfikiran positif ni uh, bila kita dapat satu-satu situasi yang menyebabkan berlakunya stres kepada kita so pertama sekali kita kena kenal pasti dulu situasi itu, kenal pasti dan kita cuba nilai, yang kedua kita nilai kewujudan Uh, pemikiran negatif. Apa pemikiran? Uh, adakah pemikiran yang kita sedang fikir itu adalah uh, pemikiran yang negatif? Uh. So kita kena pasti situasi yang kita ada adatif. Adakah benda ini adalah pemikiran yang negatif ke tak? Dan uh, kita nilai lah kita nilai pemikiran yang wujud tu, yang timbul tu bila berlaku situasi itu. Adakah benda ni uh, negatif? Dan kita nilai tengok pemikiran negatif ni sahih ke ataupun wajar tak dan mempunyai fakta yang kukuh sebelum kita nak continue dengan kita punya pemikiran yang uh, negatif tadi ni. Dan di mana-mana ruang dalam kita punya pemikiran tu cuba untuk kita gantikan dengan uh, pemikiran yang positif. Uh, yang lebih yang lebih munasabah lah, kan. Uh, maknanya Uh, kita timbangkan sendiri uh, bila kita nak kata sesuatu ataupun kita nak memiliki sesuatu jenis pemikiran tu Kita timbangkan sendiri adakah, jangan-jangan cakap dulu kan Kadang-kadang kita terlepas kita cakap dulu dan baru kita fikir kan uh, Jadi uh, sebelum kita buat sesuatu tu kita kenal pasti dulu ha, jadi, Ini pemikiran yang negatif ke? Dan wajarkah kita continue dengan pemikiran tu? Okey. Uh, yang ketiga adalah kemahiran uh, dalam pengurusan masa. So, pengurusan masa ni uh, saya rasa an adalah antara masalah yang kita semua hadapi lah sebab masa tu tak berubah, kan? Masa tak berubah. Uh, setiap hari ada 24 jam masa tu tak akan berubah, tak akan bertambah dah. Memang satu hari ada 24 jam. Jadi dalam sehari tu kita memang ada macam-macam kita nak buat kan. Uh, apa yang saya buat lah kalau saya lah. Saya pun tak adalah saya buat tu. Saya tak jadi stres kan. Tapi antara benda-benda yang saya buat adalah saya akan tulis lah. Biasanya saya akan tulis uh, apa yang saya nak buat kan. Kadang-kadang tak terbuat juga. Transfer pergi ke waktu yang lain juga. Tapi saya dah cuba sedaya upaya untuk menguruskan masa tu dengan uh, senaraikan uh, semua benda yang kita nak buat. Uh, apa yang nak buat dulu kan. Kita kita ambillah jangka masa setiap satu benda yang kita nak buat tu agak-agak berapa lama kan. So bila kita dah boleh plan berapa lama nak buat dan kita rancang lah yang mana yang kita boleh buat dahulu tanpa menyebabkan berlakunya tekanan perasaan ni. Kadang-kadang ha, kita ada lima benda nak buat, kita buat benda yang menambahkan lagi tekanan, menambahkan lagi stres tu. Ha, jadi lagi empat benda nak buat macam mana kan? Dah, dah buat yang ni pun dah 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 tertekan lebih-lebih lah kan. Ha, jadi kita mungkin kita boleh rancang kita punya jadual tugas yang membolehkan kita siapkan Uh, tugasan harian tu tanpa berlakunya uh, Ataupun tanpa menimbulkan perasaan tertekan lah Okay And then uh, Kita kena pastikan ada waktu rehat lah Rehat ni uh, Penting juga Mem Bukan penting juga lah Memang penting lah Mana ada orang boleh Buat sesuatu tu Secara terus menerus kan Mestilah kita buat uh, Sesuatu tu kita ada Apa nama Uh, tempoh yang kita dah setkan untuk kita buat dan kita berehat sekejap dan kita sambung lagi kan. Jadi kena ada rehatlah antara benda-benda yang kita buat dan kita senaraikan mengikut uh, priority kan, mengikut priority uh, supaya kita boleh buat benda-benda yang penting dulu. Bila kita dah buat benda-benda yang penting tu kita rewardlah diri kita sikit kan. Uh, kita puji diri sendiri pun tak apa kan bukan ada orang dengar pun kita puji diri kita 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 rasa sense of accomplishment tu bila kita dapat siapkan sesuatu tugasan yang kita dah list kan tu kita dah kita dapat uh, perasaan yang seronok kita je tahu kan orang lain tak tahu kalau awak ada ada assignment and so on bila awak berjaya completekan awak punya assignment tu mesti sedikit sebanyak akan rasa puas kan. Puas hati boleh siap benda tu. Betul ke salah ke tak fikir lagi lah kan. Ha. Tapi at least kita rasa puas kita reward lah. Ha. Reward ni terpulang lah masing-masing punya keinginan lah awak nak reward dengan apa. Nak reward dengan secawan kopi ke nak reward dengan tengok movie ke supaya benda tu awak akan develop satu perasaan uh, accomplish dan kita reward diri kita dengan uh, sesuatu yang berguna kepada kitalah. Okay. Then uh, uh, dekat sini ada, ada to-do list yang sangat membantu walaupun kadang tergelincir, terlajak. juga. Betul. Memang to-do list ni lama dah saya buat daripada zaman saya belajar dulu pun memang saya dah ada to-do list yang memang saya tulis cantik-cantik uh, bila siap saya potong, tak siap saya transfer ke kotak planner tu yang lain. Dat Tapi tak adalah sebab kita tahu benda tu belum siap ha, benda tu belum siap cumanya masalah bila kita tahu benda tu belum siap ah ha, yang tu yang menambahkan lagi rasa tertekan tu oh ini tak siap lagi ini tak siap lagi jadi kita kena kaji punca tu dan mungkin kita ubahlah jadual tu kan kita kaji punca kenapa tak siap ha, adakah kita terlebih target kan kadang-kadang kita terlebih target satu hari kita target nak buat 10 benda So kita tengok yang mana kalau kita tak boleh, tak boleh nak accomplish tu, kita kecilkan target tu uh, supaya dia lebih apa, lebih munasabah uh, uh, lah orang kata kan, lebih munasabah. Dan kita perlu buat uh, sedikit pemantauan lah uh, dan juga kaedah kita menguruskan masa tu. Betul ke tak betul. Dulu cikgu saya masa zaman sekolah menengah dulu uh, ustaz lah dia selalu nasihat dia kata malam-malam sebelum tidur uh, fikir hari ni apa benda yang aku buat apa benda kebaikan yang, yang kita buat apa benda yang kurang baik yang kita buat dan macam mana kenapa kita buat benda tu dan adakah esok kita akan ulang lagi benda tu ha, jadi dia baguslah dia dia kadang-kadang kita fikirlah kadang-kadang tertidur tak terfikir juga kan cuma reflection ni benda yang sangat penting lah supaya bila kita buat reflection, setiap hari kita kita buat reflection tentang apa yang kita dah buat pada hari itu dan uh, insyaAllah kita tak kita tak ulang lagi lah benda tu walaupun kadang-kadang kita akan terulang juga tapi at least kita sedar dan kita aware yang uh, benda tu sepatutnya kita tak buat uh, tapi kita terbuat juga. Biasalah kan? Uh. Okay Okey, yang seterusnya adalah kemahiran untuk Uh, apa ni? Penyelesaian masalah dan membuat keputusan Okay So Saya yakin lah kita ni Daripada kita belajar dekat sekolah dulu kan Kita ada belajar tentang kemahiran Menyelesaikan masalah dan juga membuat keputusan ni Kalau tak salah zaman kita sekolah menengah Tiga dulu pun ada dalam kemahiran hidup kan uh, Apa nama? Kemahiran uh, penyelesaian masalah dan membuat keputusan Tapi kadang-kadang kita pun lupa kan cuma kita, uh, dia lebih kepada kita uh, kenal pasti masalah yang timbul dan kita describe ataupun kita jelaskan beberapa pilihan cara penyelesaian yang wujud dan kita evaluate uh, setiap satu pilihan tu dari segi kebaikan dan juga keburukan dan kita bertindak atas pilihan yang kita dah buat dan kita semak semula keberkesanan tu tapi benda ni kadang-kadang dia berlaku secara pantas Uh, kita perlu buat keputusan dalam masa yang singkat. So tak sempatlah kita nak tulis sesuatu setiap satu. Tapi kalau ada masa tak salah pun oh, tulis je lah kan apa masalahnya, apa penyelesaian yang ada dan daripada situ kita lihat setiap satu penyelesaian yang wujud tu di segi dia punya teknik baik, uh, dia punya kebaikan dan juga keburukan. Dan semak semula lah, semak semula keberkesanan tindakan yang kita buat tak. Kalau benda tu tak berkesan, kita patah balik ke Uh, pilihan yang ada yang lain uh, Daripada situ kita akan nampaklah yang mana satu uh, Kaedah yang paling sesuai untuk kita Okey uh, Teknik yang seterusnya uh, Kemahiran yang seterusnya adalah uh, Teknik relaksasi Relaxation teknik lah So relaxation teknik ni ada beberapa jenis teknik Yang kita boleh amalkan Bila kita uh, Mengalami stress lah Ataupun kita duduk dalam situasi yang Uh, menyebabkan kita rasa stres. Uh, antaranya adalah kita gunakan teknik uh, deep breathing exercise. kita panggil bernafas secara uh, dalam dalam deep breathing exercise pernafasan yang dalam uh, kita buat latihan pernafasanlah. So uh, banyak kaedah kalau kita lihat untuk deep breathing exercise ni yang paling uh, senang mudah yang kita amalkan di mana-mana tempat adalah kita uh, duduk dalam keadaan relax, uh, tenang, yang paling kita rasa kita dalam keadaan yang selesa dan juga tenang tanpa apa-apa gangguan. Uh, kalau boleh baring lagi baguslah kan. Kita baring, uh, kita relaxkan, kita uh, releasekan kesemua ketegangan yang ada pada uh, tubuh badan dan kita boleh uh, buat teknik latihan pernafasan lah latihan pernafasan yang uh, apa deep breathing exercise ni so dia yes, dia mudah aja kita tarik nafas kita tarik nafas panjang tahan dan kita hembuskan secara perlahan-lahan so dengan teknik latihan pernafasan ni uh, dia boleh membuatkan uh, kita punya uh, pernafasan tu jadi lebih baik, lebih uh, panjang dan perlahan dan akan membantu dalam uh, mengurangkan rasa tertekan lah. Uh, dan kita boleh ulang beberapa kali sampailah kita rasa uh, apa nama hilanglah tekanan yang wujud tu. Dan uh, kita ada juga uh, teknik macam teknik regangan kan. Kita boleh buat uh, apa nama senaman ataupun Pergerakan ringkas, pergerakan regangan yang ringkas Supaya kita riliskan Kita punya ketegangan yang ada kan Kalau kita duduk buat Buat kerja lama-lama Mesti kita ada rasa uh, Tegang dekat otot leher, bahu dan juga kaki dan sebagainya So kita boleh buat teknik-teknik uh, regangan Untuk kita riliskan uh, stres pada ketika tu <coughs> Okay, uh, dan yang yang kemahiran yang terakhir adalah kemahiran untuk uh, assertif, kita panggil assertif lah, assertif uh, skill ataupun uh, ke, uh, apa nama, ketegasan, ketegasan. Dia tegas lah, dia bukan garang lah, dia tegas. Okay, so saya pasti bila belak kita ni kadang-kadang stres yang wujud ni selalunya dia, dia macam tadi saya katakan ada luaran dan juga dalaman. So Dua-dua ni luaran dan dalaman ni dia saling berkaitan lah Kadang-kadang so, mungkin punca stres tu berlaku daripada luaran dulu Dan menyebabkan berlakunya dia mengganggu kita punya dalaman Dan dia berkait rapat dan menyebabkan kita jadi stres kan? So yang luaran ni yang berlakunya macam situasi-situasi uh, yang mengganggu kita ni Kadang-kadang boleh wujud daripada situasi persekitaran kan Macam tadi kita kata bunyi bising dan sebagainya ataupun dia boleh wujud daripada individu juga. Dia boleh wujud daripada orang lain. Kita lah, kita ni kadang kita duk kata kita je stres tapi kadang-kadang kita tak pernah tak lah kita terfikir yang kita ni pun adalah satu sumber stres kepada orang lain juga. Pernah tak lah kita terfikir kan? Okay. So macam mana kita nak menjelaskan situasi itu dan macam mana situasi itu dia mengganggu perasaan kita. Jadi dekat sini uh, benda yang penting adalah uh, kemahiran kita untuk macam uh, mana kita nak berkomunikasi dengan sumber stres tadi ni macam mana kita nak beritahu dan memang memang apa yang perlu kita buat adalah kita perlu cakap kita perlu beritahu dia uh, kita kena nyatakan kita punya perasaan apa pendapat kita dan pandangan kita secara jujur dan juga secara terbuka lah. Ha, jadi maknanya kalau kita simpan, kita tak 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 cakap macam mana orang tu nak tahu yang kita ada mengalami tekanan disebabkan orang tu. Faham tak? Ha, jadi kita kena tak boleh simpan, kita kena nyatakan secara jujur. Ha, dan bagi tahu apa yang kita perlu. Apa yang kita kena, apa yang kita nak. Dan Uh, kemahiran asertif ni juga adalah salah satu kemahiran untuk kita tegas dengan kita punya ataupun kita, kita kata kita firm lah dengan kita punya keputusan tu kan. Dan secara tak langsung keputusan ataupun uh, kenyataan yang kita buat tu taklah sampai uh, mengganggu ataupun menyebabkan lagi stres kepada orang lain kan. Uh, kalau awak nak belajar tiba-tiba kawan-kawan ajak untuk awak keluar pergi ke mana-mana kan. Jadi apa, ke, apa macam mana kita nak berkata tidak tu dalam cara yang sangat baiklah, sangat polite dan sebagainya kan. Macam mana nak apa nama berkata kemahiran untuk berkata tidak dalam uh, situasi ataupun dalam uh, suasana yang sangat bagus yang tak menyebabkan dia apa nama Uh, terganggu dan sebagainya. Okey, uh, itu adalah peringkat ketiga lah peringkat ketiga dalam kaedah-kaedah uh, ataupun uh, panduan untuk kita menangani stres. Dan yang terbesar sekali adalah peringkat yang keempat. Uh, jadi peringkat yang keempa keempat ni adalah macam mana kita nak mengekalkan benda-benda tadi ni. Kita dah tahu, kita dah, kita dah ada persediaan, kita dah tahu stres, kita dah kenal pasti stres, kita dah kenal pasti tindakan-tindakan yang kita boleh buat uh, bila kita uh, apa nama mengalami stres dan sebagainya. Yang terakhir ni adalah nak mengekalkan benda tu. Ha, jadi mengekalkan ni lah yang jadi masalah sebab Bukan kita tak tahu kan. Bukan kita tak tahu stres. Kita tahu stres dan kita pernah menyelesaikannya tapi datang lagi datang lagi kan. Datang lagi. Habis stres, habis satu kerja datang lagi satu kan. Aa, jadi antara cabaran-cabaran yang yang saya rasa uh, penting dan juga uh, yang perlu kita ambil beratlah uh, adalah cabar. Yang pertama adalah cabaran untuk kita kawal kemarahan tadi ni. Balik balik semula ke kemahiran untuk mengawal kemarahan tu. So ia adalah satu salah satu cabaran yang timbul untuk kita mengawal ke, kemarahan. So macam mana kita nak bertindak ataupun kita nak usaha nak mengatasi sesuatu yang menimbulkan kemarahan tu. Macam mana kita nak kekal positif. Macam mana kita nak kekal bersikap tenang itu itu adalah cabaran-cabarannya lah dan macam mana kita nak kekalkan perasaan ataupun kita punya si pemikiran untuk kita elakkan prasangka kita nak elakkan pemikiran negatif itu memang cabaran-cabaran yang apa nama cabaran yang akan sentiasa wujud dan akan datang lagi. Dan yang kedua adalah cabaran untuk pengurusan masa. Ini memang pengurusan masa ni semua orang ada masalah lah kan. Ada, tak adalah tak, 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 adalah, saya tak nak generalisekan kepada semua orang tapi most of us lah banyakkan kita ada masalah dalam uh, nak menguruskan masa dengan baik kan. So dekat sini antara cabaran-cabarannya adalah kita perlu bersikap, perlu menjadi bijak untuk membahagikan masa dan juga untuk menepati jadual dan kalau kita lihatlah kita ni hidup dengan jadual memang kita hidup dengan jadual jadi kita dah ada time kalau kita kerja pun kita ada jadual kan tak kisahlah kita ada orang kerja waktu siang ada orang kerja waktu malam dan sebagainya tapi dia ada jadual. Jadi tak ada yang tak ada jadual. Mana yang mesti ada jadual untuk kita tepati tu. Jadi ia adalah satu cabaranlah untuk kita nak membahagikan masa dan juga nak menepati jadual tu. So bila kita cakap membahagi masa ni pun kita pun uh, ada banyak juga tugasan-tugasan lain selain daripada tugasan kerja kita. Kan? Jadi nak mem jadikan dia sebagai satu cabaran untuk kita bahagikan masa. Macam mana kita nak bahagikan masa dengan kita punya kerja? Masa untuk diri sendiri pun perlu juga. Dan masa dengan keluarga. Keluarga pun pecah lagi. Banyak ada keluarga kita, ada ibu bapa kita, ibu bapa mertua yang dah kahwin, lepas tu ada siapa lagi? Ada kawan-kawan, ada kawan-kawan pun pecah banyak tu kawan-kawan tu. Kawan-kawan masa sekolah, kawan-kawan sekolah menengah, kawan-kawan universiti, kawan-kawan tempat kerja, kawan-kawan tempat kerja lama. Jadi kalau kita fikirlah memang memang tak akan cukuplah masa kan dan cabaran yang ketiga adalah cabaran untuk menyelesaikan masalah dan juga cabaran nak membuat keputusan tu jadi cabaran bila kita kata cabaran nak menyelesaikan masalah ni Of course kita tahulah tadi kan kemahiran nak menyelesaikan masalah yang kita dah tahu lama tu kan Kita senaraikan masalah, senaraikan setiap pilihan yang wujud baik, buruk dan sebagainya Macam mana kita nak maintain kita punya pilihan tu supaya Pilihan yang kita buat tu sentiasa pilihan yang betul Dan macam mana kita nak buat keputusan tanpa menyinggung perasaan diri sendiri Jangan lupa perasaan diri sendiri lah Dan nak menyinggung perasaan orang lain dan juga keperluan dan juga kedudukan orang lain dalam situasi kita. Jadi tiga jenis cabaran inilah yang, yang utama yang uh, macam mana kita nak kekalkan kaedah-kaedah uh, kita nak menangani stress. Jadi kita ambil uh, situasi dalam ni adalah situasi kita belajar dan juga situasi kita bekerja. So kedua-dua situasi ni uh, yang kita alami lah kan. So kita belajar dan kita bekerja. So kita ada kita punya apa kita kata? Kita punya tanggungjawab lah kan? Kita ada tanggungjawab sebagai seorang pelajar dan kita ada tanggungjawab sebagai seorang pekerja pada masa yang sama dan jangan lupa kita juga ada tanggungjawab tanggungjawab yang lain yang kita perlu uruskan. Kita ada tanggungjawab kepada keluarga, kan? So ada antara kita yang uh, apa kita kata? Uh, ada yang so ada yang uh, memegang Role sebagai suami, role sebagai isteri dan kita pun adalah anak-anak kepada ibu bapa kita kan Anak menantu kepada ibu mertua, bapa mertua, rakan dan sebagainya Jadi benda-benda ni akan sentiasa wujud dan bergantung kepada macam mana kita respon Kepada masalah-masalah yang timbul Kalau kita respon dengan cara yang baik jadi tekanan tu akan jadi tekanan yang baik supaya kita boleh meningkatkan lagi, kita boleh tambah kebaikan lagi dalam kita punya kehidupan. Kalau kita respon dengan cara yang tak baik, jadilah benda yang tak baik dan juga akan menyebabkan kita akan bertambah-tambah lagi uh, tertekan. Okay. Uh, saya punya slide pun tak banyaklah. banyak lah. Memang yang ni je. Cuma uh, sekarang... Uh, saya dah bincang dengan moderator uh, lah Saudara Aman uh, Kalau ada soalan So mungkin Saudara Aman pun ada soalan Yang dia nak tanya juga kan Saudara Aman Assalamualaikum doktor <tuh> Waalaikumsalam memandangkan doktor pun dah habiskan slide kita uh, ada beberapa soalan lah daripada saya sendiri serta pelajar-pelajar yang lain. Okey. Okey, soalan yang pertama adalah kalau saya perhatikan seseorang individu tu apabila dia stres sangat orang kebanyakannya orang lelaki lah kan even di tempat tempat kerja kita tempat kerja kita dia akan ambil inisiatif untuk merokok untuk smoking dah. So selepas dia smoking, saya boleh nampak macam dengan mood dan expression dia akan kembali normal. Okay, so apa pandangan doktor? Adakah doktor rasa benda tu normal dari segi psikologi dan kesihatan? Ah, uh, macam mana doktor? Okay. Sensitif sikit soalan soalan ni. Okay. Tak apa. Saya cuba uh, jawab lah. Maksudnya bila dia stres, dia akan merokok lah kan? Stres dia, stress, dia akan merokok. So uh, tindakan dia merokok tu sebenarnya adalah uh, tindakan ataupun tindak balas diri dia. Sebenarnya tindak balas diri dia on macam mana dia nak uh, cope dengan stres tu? Faham tak? Jadi kalau kita ambil uh, dari dua sudut lah. Sudut pertama adalah merokok tu sendirilah merokok ni kita tahulah satu tabiat yang tak bagus memang tabiat yang tak bagus tapi uh, dalam tadi kalau kita tengok balik ada penyelesaian jangka pendek yang saya bagi tahu tu kan so itu adalah cadangan-cadangan penyelesaian jangka pendek jadi mungkin untuk individu yang saudara aman masukkan ni merokok tu adalah salah satu apa kita kata uh, tindakan dia jangka pendek dia untuk dia mengurangkan stres pada ketika itu. Ha. Jadi kita tak kata merokok tu bagus, kan. kita tak kata merokok tu bagus. Tapi itu adalah uh, cara untuk dia uh, bertindak pada masa yang singkat untuk mengurangkan stres dia tu. Dan kalau tengok juga tadi saya ada beritahu tentang tanda-tanda uh, tadi ni tanda-tanda stres yang ada tiga tu fizikal, psikologi dan juga tingkah laku tu. So kita boleh nampak perubahan tu. Kalau dia merokok, oh betul lah dia merokok kan. Tapi perubahan tingkah laku yang kita boleh nampak tu mungkin dia merokok secara berlebihan. Ha, faham tak? Ha, dia pun tak sedar tapi dia akan merokok secara berlebihan selagi mana dia tak rasa benda tu selesai. Jadi kalau kita ni kawan kepada dia ataupun uh, orang yang dimaksudkan tu adalah kawan kita yang kita nampak. So kita pun tak bolehlah tengok saja kan. Kita kena mungkin kita boleh tegur dia dengan cara yang baik supaya dia tak jadi apa nama apa dia boleh sedar tentang tindakan dia tu. Jadi nak tegur, nak tegur ni pun banyak juga kaedah lah dan mungkin kita tak bolehlah tegur direct kalau kita dekat uh, saya pernah juga tegur dulu kan masa, masa masa saya buat praktikal dan sebagainya dulu saya tegur uh, pesakit yang merokok dan sebagainya antara jawapan yang dia bagi kau tak tahu kau tak apa nama kau tak faham kau tak faham kau tak merokok kau tak faham contohnya dia cakap macam tu kan uh, jadi memanglah kita tak faham tapi merata-rata ada tempat uh, yang memberi maklumat ataupun uh, kempen-kempen kesedaran tentang bahayanya merokok dan sebagainya. Tapi kalau kita ambil dari sudut yang awak, soalan yang awak tanya tadi itu adalah dia punya kaedah untuk dia cope lah. Uh, dan mungkin uh, sampai satu masa dan ketika mungkin dia akan uh, dapat terfikir keburukan ke dekat mana-mana tempat yang boleh menyebabkan dia berubah daripada tabiat merokok tu mungkin dia akan dia akan berhenti lah. Okay. Okay dah terjelas. Lagi ada lagi soalan. Rahman. Soalan yang seterusnya adalah uh, seseorang tu mempunyai masalah overthinking. Sometimes dirasa overthinking tu sangat membantu uh, dia untuk bersedia selangkah ke hadapan dan membantu untuk menyelesaikan masalah-masalah dan persoalan yang disembunyikan. Uh, macam mana kita nak kawal overthinking ni? Sebab kadang-kadang overthinking itulah yang akan menyebabkan seseorang individu tu uh, stres. Okay, uh, sifat overthinking ni. Uh, dia ada dalam dan ada dalam setiap individu lah kan memang memang kita tak tak lari daripada apa nama perasaan kita fikir ke depan ataupun fikir apa nama fikir terlebih-lebih lah kan jadi bila dia bila ada setengah orang dia akan sebab mungkin mungkin personaliti dia mungkin dia jenis yang kalau boleh dia nak setiap satu yang berlaku tu adalah mengikut apa yang dia nak. Jadi dia akan fikir berlebih-lebih lah kalau tak tak jadi macam tak tak jadilah macam apa yang dia nak tu yang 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 kita kata yang benda yang dia fikir tu. Jadi dia akan uh, lebih orang kata macam uh, fikir terlebih lah fikir kalau kalau macam ni kalau jadi macam ni. Uh, cuma sifat overthinking ni tak baguslah kalau terlebih-lebih sangat tu tak baguslah. Ah uh, dia kena kena balance jugaklah dengan uh, apa nama uh, uh, apa nama keadaan yang menyebabkan dia overthinking tu. Tak adahlah kata overthinking tu. Uh, saya tak rasa overthinking tu satu penyakit mental ke apa tak, cuma itu dia punya uh, salah satu Uh, simptom yang boleh membuatkan dia akan jadi lagi stres lah sebab dia fikir kalau tak jadi macam apa yang dia nak dia akan lagi stres. Betul tak? Uh, jadi kadang-kadang ada sesetengah yang overthinking ni bagus juga untuk certain-certain uh, perkara lah kan. Macam kalau kita fikir kalau kita tak buat benda ni ataupun kalau kita tak ikut uh, peraturan dan sebagainya akan menyebabkan kita duduk dalam apa-apa masalah kan memang kita akan sentiasa ada overthinking lah paling paling senang kalau kita ambil contoh kita kita punya anak kan anak, anak kecil kan of course kita akan ada perasaan overthinking kan kalau kita tinggalkan anak kita main dekat luar mesti kita akan fikir macam-macam kan tak ada orang pantau nanti dia main jatuh ke luka masuk hospital dan sebagainya dan benda-benda tu ada sesetengah yang tengoklah apa yang overthinking punya situasi tu kalau kita overthinking yang negatif je memang tak bagus lah kan kalau kita overthinking asal asal apa nama uh, dapat tugasan je kita dah ada fikir dah ini tak ada faedah lah ini apa nama akan membebankan lah benda ni akan kita je kena buat orang lain tak nak buat dan sebagainya benda tu akan mengganggu patah balik ke individu tu lah Okay Aman Okay Doktor Soalan yang kita. Dia, ha, tak apa ha. Seseorang tu dia dia ada mempunyai potensi diri ataupun dia baru dan uh, nak, uh, nak mengenali potensi diri dia tetapi kalau dia juga selalu dikondem oleh uh, orang se -se sekeliling so kadang-kadang masalah tu yang menyebabkan dia stres so apakah nasihat uh, yang sesuai untuk diberikan kepada mereka dia nak kenali potensi diri tapi asyik kena kondem ah ha, betul betul okey kita Okey. Uh, macam ni lah. Saya, saya punya cadangan macam ni lah. Kita ni uh, uh, macam ni lah. Saya, saya, saya selalu cakap macam ni lah. Kat, kat, diri saya pun saya selalu cakap benda yang sama. Kalau dekat orang-orang uh, tertentu pun saya selalu cakap benda yang sama. Kita ni kita buat sesuatu, kita tak boleh terus fikir apa yang orang akan kata pada kita. Sebab kita buat apa yang kita nak buat. Faham tak? Contoh lah saya bagi, saya bagi ya, satu contoh yang uh, harap-harapnya jelas lah. So kita sebagai pelajar, kita sebagai uh, kita juga ada tanggungjawab dengan kita punya kerja kan. Macam Encik Aman pun bekerja kan. Okay. Sebelum kita jadi pelajar dan sebelum kita jadi sebelum kita kerja ni kita kita yang mohon ke benda ni yang datang pada kita kita yang mohon Setuju lah? ya, tak Semua setuju betul. dengan saya kita yang mohon tak ada satu benda pun yang datang yang kita tak pilih untuk buat kita yang pilih kita pilih untuk jadi pelajar kita pilih untuk bekerja tempat mana kita nak bekerja pun kita yang pilih jadi setiap tempat ataupun setiap satu bidang ataupun roles yang baru yang kita nak masuk tu dia dah ada dah benda tu ada kat situ benda tu tak berubah pun benda tu memang wujud contoh kita baca iklan pengambilan pelajar ISAP buka uh, September 2020 dan sebagainya kita baca kita kita baca dia punya iklan dan kita minat nak masuk tak ada siapa paksa kita jadi bila kita nak masuk dalam tu dan kita Of course kita akan buat sedikit macam uh, Kaji lah, kita kaji lah sedikit kan Kita tanya kawan-kawan yang dah pernah buat Kita tanya macam mana kursus Apa yang kita perlu belajar dan sebagainya Jadi itu adalah pilihan kita Dan bila benda tu jadi pilihan kita Kita tak boleh salahkan Benda yang wujud dalam tu Faham tak? Sebab kita yang pilih untuk masuk Jadi sama juga kalau kita kata potensi Yang kita nak, kita nak apa kita kata nak uh, macam selahkan kita punya potensi dan sebagainya lah. Kita rasa kita ada potensi tapi asyik kena condemn. Itu adalah satu faktor ataupun satu segi yang luaran yang timbul yang wujud dalam tu. Adakah masa kita nak masuk, kita tak kita fikir kita je yang ada kat situ? Mestilah ada orang lain juga dekat situ yang kita tak boleh tutup mulut dia. Faham tak? Mulut orang ni kita tak boleh tutup. Jadi kalau kita dok fikir aku buat ini untuk memenuhi kehendak orang ni ini sampai bila tak habis sebenarnya tu. Ha, kalau awak buat sesuatu untuk tak dikritik oleh si A, si B kritik. Jadi awak akan buat untuk yang si B pula tak kritik, si A pula tak setuju. Sekejap ada si C pula yang tak setuju kan. Jadi benda ni tak akan habis dan Uh, nasihat saya adalah fokus kepada diri kita. sebab kita pilih untuk ke sesuatu tempat, kita pilih dan kita kena tahu apa kebaikan, apa keburukan, apa advantage kita masuk, apa disadvantage, apa faktor-faktor luaran dalam tempat tu yang akan membuatkan kita rasa stres dan kita dah boleh fikir siap-siap dah. Kalau kita Uh, fikir aku masuk sini sebab aku ikut orang, aku ikut kawan aku kan, kawan kita nak belajar, ajak kita kita pun nak boleh lah masuk. Uh, tapi bukan itu, tapi still kita yang pilih, bukannya dia automatik dapat. Uh, kita yang pilih. Uh, jadi kita buat benda yang kita perlu buat. Dan selalu saya nak ingatkan, uh, kita ni ada tugas kita kan, kita belajar kita ada tugas kita sebagai pelajar, kita bekerja kita ada tugas kita sebagai pekerja. Kita buat kerja kita lah buat kerja kita dulu. Ha, lepas tu baru kita fikir orang lain dan masing-masing uh, ada tugasan dia dan kalau kita semua orang buat tugasan kita mungkin tak berlaku lah apa-apa masalah ha, dan orang yang sentiasa mencari kesalahan orang lain untuk mengkritik dan sebagainya tu lama-lama ha, mungkin dia akan sedar jugalah ha, cuma kalau kita takut kita buat ni kita takut orang kata ini kita buat ni kita takut orang cakap macam ni sampai bila pun tak akan habis benda tu. Dia tak akan ambil je fokus kepada diri kita dulu dan apa keperluan. So contoh awak kita masuk sebagai pelajar dalam uh, pengajian fleksibel ni cari saluran yang betul. Maksud saya adalah sentiasa uh, look for apa nama uh, the right Uh, apa nama, channel lah maksudnya channel yang betul. Kalau kita nak sebarang information, kita ambil ke tempat yang betul. Contoh ISAPS dia ada dia punya website. So dalam website tu berapa orang yang tak pernah buka pun dia tak pernah buka tengok pun jadi dia tanya orang dia tanya, dia tanya kawan dia, kawan dia pun tak pernah buka, kawan dia cakap macam ni dia pun percaya macam tu. Kawan dia cakap, oh tak boleh lah macam ni uh, apa nama uh, kita dekat sini tak uh, tak ada, dekat sini tak ada. Sebenarnya cuba awak pergi ke website tu go through setiap satu apa yang ada dalam tu. Saya pasti dalam tu ada semua information. Ada information tentang kursus, perjalanan pengajian, macam mana nak daftar, macam mana nak cuti khas. Semua ada dalam tu. Tapi kadang-kadang kita tak pilih saluran yang betul, itu yang jadi macam tu tu. Itu yang kita jadi macam, alamak ini tak betul, itu tak betul. Tanya kau ni, kau ni jawab A, kau ni jawab B. Lepas tu pening. At the kita senyap. Lepas tu makin stres. Dan setiap information kursus tu dah wujud dah dalam tu. Dalam dalam pengajian tu dah wujud. Ada berapa jenis tugasan yang awak perlu komplitkan, apa sinopsis kursus. So cuba, cuba ambil masa dan ialah kena bahagikan masalah. Janganlah semuanya kita nak senang. Jangan kita nak semuanya orang hantar <laughs> maklumat kita. Kita tak nak cari langsung. Tak boleh. memang kita akan pening lah. Kita akan sampai satu ketika datang situasi yang kita perlu buat sendiri lah. pening nanti. Okay, Man. Okay, Doktor. Kita... Uh tengok dekat chat uh, yang soalan daripada student-student sekalian uh, okay. adakah diet dan pemakanan akan membuatkan uh, stres makin teruk. Maybe dia cuba kaitkan soalan ni dari segi uh, jaga pemakanan dengan pengurusan stres macam mana doktor? Sekejap saya nak scroll sekejap. <coughs> kita saya, kita naik daripada atas lah Man. Kita, kita naik okay. daripada atas. Okay lagi dia dah duduk dekat kita ambil start dengan tadi yang mana tadi saya nampak tenang, slide tak clear, slide tak clear hujan, to do list apa ni. Ha, kalau tak ada pengurusan masa memang boleh stress sangatlah selas semua kerja tak kenal daripada Puan Hazirah. Tapi dengan pengurusan masa yang betul mana yang penting buat dulu tak serabut sangat kepala dan kurang stress. Betul lah. Memang saya setuju lah kalau kita kalau kita ada keupayaan untuk menguruskan masa memang InsyaAllah kita tak akan uh, jadi kelangkabut lah di, di kemudian harinya kan Kalau kita letakkan semua benda tu di belakang nanti pening tu Sebab kalau kita nak mengharapkan orang kan contoh kita nak kita dapat satu tugasan Kita nak mengharapkan kawan kita Lepas tu kita pun di hujung Kita pun nak minta tolong dia dekat hujung-hujung Kita kena ingat juga dia pun nak juga guna masa yang hujung-hujung tu kan dia pun nak ada masa untuk dia juga kan. Lepas tu kita nak marah kita cakap dia tak bantu kita lah apalah. Sedangkan kita kita yang tak mungkin kesalahan tu di segi kita tak menguruskan masa dengan betul. Dan betul nak istiqomah susah betul lah. Mengekalkan tu adalah satu cabaran lah. Saya akan cuba mengekalkan dah hadapi stres mengikut. ikut ni. InsyaAllah kita cubalah sama-sama kan. Okey. Macam mana nak uruskan masa urusan kerja pun boleh sampai selepas office hour. Okey. Aa, betul lah saya setuju dengan Puan Siti Hajar Jamil. Memang urusan urusan kerja ni memang boleh sampai lepas office hour sebab tuntutan kerja lah. Kita uh, kita ad, kita sebagai pekerja kan. Of course lah kita ni sebagai pekerja dan kita ada bos kan. Kita ada bos ataupun yang lebih tinggi daripada kita dan dia pun ada bos. <laughs> bos kita pun ada bos. Kan. Jadi, masing-masing dekat setiap peringkat tu ada dia punya dia punya uh, kita kata macam uh, tekanan-tekanan masing-masing lah dekat peringkat masing-masing kan. Cuma pada saya kalau uh, urusan kerja memang boleh yang melangkah ofis awal ni uh, kita mungkin kena lebih bijak lagi kot untuk nak uruskan benda tu. Walaupun kadang-kadang susah tapi kita nak lagi kita kena mungkin kena cuba kaedah-kaedah lain pula macam mana nak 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 boleh habiskan kerja sebab kerja ni takkan habis dia akan datang lagi dia akan datang lagi cuma mungkin priority kot mungkin kita buat dulu kerja-kerja yang yang penting betul-betul penting dan yang yang lain tu yang datang kemudian tu yang bukan uh, tugasan utama kita uh, kita letakkan uh, dekat uh, apa nama eh uh, waktu yang berlainan ataupun kalau mungkin terlampau banyak sangat kerja mungkin kadang-kadang kita dah mula nak buat kerja orang lain kan uh, jadi mungkin di situ penting untuk kita communicate dengan dengan kita punya apa nama uh, bos ataupun yang ketua kita lah berkenaan dengan tugasan-tugasan kita kan review balik mungkin ada kerja yang Uh, dah sebenarnya kerja orang lain ke apa ke. Boleh berbincanglah. Saya rasa kalau kita berbincang mungkin uh, uh, boleh cari jalan penyelesaian lah kot kan. Kita berbincang sama-sama kan. Mungkin uh, apa nama uh, boleh boleh pecahkan lagi kerja tu orang lain yang boleh bantu dan sebagainya lah. Then never ending. Betul kerja stress memang never stress ni never ending lah. Setiap satu benda yang kita masuk, kita lalui setiap hari memang akan ada stress dan dia tak akan berubah lah. Dia tak akan, dia akan, ada time dia berkurang, ada time dia akan bertambah, ada time dia maintain, ada time datang stress yang baru dan sebagainya. Overthinking dengan deep thinking, two different thing. Deep, deep thinking, overthink, ialah selalu istilah orang guna overthinking lah kan. Kalau kalau kita tengok istilah overthinking ni, fikir terlebih kan. Fikir terlebih sangat. Ha, mungkin kita yang pemikiran tu adalah deep thinking. Deep thinking awak fikir secara mendalam kot tentang satu benda tu. Saya tak saya tak pastilah sama ada istilah ni wujud uh, istilah standard ke tak kan. Macam deep thinking. Tapi overthinking tu memang terlebih-lebih lah kan. Kadang-kadang tapi tu kita punya pemikiran lah. Dia tak ada kaitan dengan orang lain lah. Kadang-kadang ada orang yang overthinking terhadap kita pun kita tak boleh kontrol kan. Adakah diet dan pemakanan akan membuat stres makin teruk? Memang uh, saya pun saya rasa ada kajian yang dijalankanlah tentang kalau kita ambil uh, dari segi pemakanan dan sebagainya yang boleh menyebabkan kita jadi stres. Cuma uh, mungkin kita boleh explore lagi kot dari segi uh, apa jenis-jenis makanan yang boleh menyebabkan stres. Tapi dia dia atas diri kita lah kan. Kalau kita rasa kita punya pemakanan tu ada menjurus kepada kita kalau rasa lebih stres kita kita kena tahulah apa pengambilan makanan yang kita ambil. Uh, sebab dia tak sama lah setiap orang kan. Uh, mungkin uh, kita boleh dapatkan khidmat nasihat daripada uh, pakar pemakanan dan sebagainya kan. Mungkin apa jenis stres tu kan. Apa jenis stres yang dimaksudkan uh, kalau yang saya tahu kalau kita makan banyak memang akan menyebabkan kita jadi lemah dan sebagainya lah. So biasalah kan makan makan banyak akan jadi lemah mengantuk dan sebagainya jadi kita tak tak buat kerja dan sebagainya kita terlambat siapkan apa-apa sebab kita terlebih mengantuk terlebih tidur dan sebagainya sebab kita makan banyak dan bila kita bangun daripada tidur kerja tak siap lagi ha, jadi stres tu bertambah lagi kan ah, tak siap lagi target nak siap pukul 5 petang pukul 5 tak siap lagi tambah lagi serai nak balik rumah pula kat rumah dah janji nak buat apa-apa kan dengan family kan daripada Encik Nazim jika seseorang itu terlalu menitik beratkan kesempurnaan misalnya kekemasan kebersihan ataupun rutin harian yang sedari kecil telah diperhatikan bila melangkah ke arah dewasa dan keluarga apa oh, maksudnya mungkin uh, ini yang lebih ni kot, lebih kepada kalau dia mementingkan kesempurnaan tu akan menyebabkan lagi stres lah bila dia melangkah ke alam dewasa atau keluarga. Tapi kita boleh kontrol, kita boleh kawal, kita kena ada kebolehan untuk kawal sebab bila dah berkeluarga, kita kena ingatlah bukan kita diri kita je kan, kita dah ada keluarga so kita, macam saya cakap tadilah, kita yang pilih bukannya orang paksa kita untuk berkahwin dan sebagainya kan kita pilih untuk berkahwin. Jadi kita dah boleh anticipate lah apa agak-agaknya benda-benda yang mungkin akan berubah dalam kita punya kehidupan kan. Dan benda-benda tu kita kena ambil sebagai benda-benda yang positif lah. Kalau kita sebab kita pun orang lain pun ada juga dia punya keinginan. Kita pun ada kita punya keinginan. Kalau kita nak melebihkan keinginan kita je letihlah juga orang lain asyik nak ikut je kan. Okey ianya mengganggu sebelah pihak rakan sekerja. Jika ditanya padanya dia berkata stres aku dengan semua ni. Sedangkan kita sendiri stres tengok dia. <laughs> Itulah macam <laughs> ya yeah, saya kata tadi kalau kita rindu nampak faktor-faktor uh, stres kan kita tahu faktor luaran, faktor Nah, Faktor luaran tu kita nampak uh, situasi di sekeliling kita tu yang menyebabkan stres kan. Ada individu yang menyebabkan kita stres. Pada masa yang sama kita kena sedar juga adakah kita ni jadi punca kepada orang lain stres ha. yang tu kita kena kita kena tanya diri kita sendirilah adakah orang elak daripada kita ataupun macam mana benda-benda ha. ha, yang kita buat tu menimbulkan rasa kurang senang dan sebagainya kan ha. jadi kalau kalau kita rasa kita stres tengok dia Tadi pun ada tadi yang uh, biasanya kita rasa nak marah lah kan. Ha, mungkin kita boleh elakkan lah. Kita cuba elakkan sebanyak yang boleh bila kita rasa stres dengan seseorang tu kita elakkan. Macam tadi dalam sesi dengan coach Nisha pun dia ada cakap tadi kan. Kita cuba, kita boleh elakkan. Ha, kita cuba sedaya upaya kita untuk elakkan bila datangnya benda-benda yang terlampau negatif yang menyebabkan kita jadi stres kan. Kita elakkan lah. Stres tengok wallet tak ada sen okay. Stres wallet tak ada sen Ini ialah ini faham lah kan Kadang-kadang Ini memang semua orang kadang-kadang Dia alami juga kan disebabkan Apa nama Tak ada duit Biasalah ini kita ambil dari segi macam Faktor-faktor dari segi Social life lah kan Cuma kadang-kadang Kita kena lihat dari sudut keinginan ataupun pilihan dengan benda ata atau keperluan ah ha, macam itulah adakah benda tu perlu ataupun benda tu benda yang kita inginkan dan sebenarnya kita tak perlu benda tu ha, kita kita tak perlu ha, kita hanya perlu ada tapi tak perlu macam tak lah coach Niza cakap jam jam satu ringgit ke jam mahal macam mana pun dia still menunjukkan masa kan jadi mungkin ada sesetengah benda yang kadang-kadang kita stres sebab kita rasa kita tak ada duit nak beli sesuatu benda tapi benda tu sebenarnya benda yang kita ingin bukan benda yang kita perlu sangat kan. Tak boleh puaskan hati semua orang. Janji kita buat kerja kita betul. Memang memang tak akan boleh puaskan hati semua orang. Sebab setiap orang ada dia punya unik uh, pemikiran yang unik. Masing-masing ada pendapat masing-masing. Uh, selagi benda tu kita buat uh, Uh, memenuhi kita punya tugas uh, saya rasa kita sepatutnya berpuas hati jugalah dengan apa yang kita dah buat dan kalau orang masih tak puas hati kita boleh berbincang lah. Overthinking and deep thinking. Overthinking tu biasa more to negative kan. Deep thinking ni macam fikir sedalamnya. Tak juga overthinking tu, ialah bila dah terlampau over tu yang dia cakap over tu kan over bila bila dah terlampau over takut dia menjurus kepada pemikiran yang tu negatif lah jadi kena kawal lah kena kawal benda tu biasanya pemikir overthinking ni dia macam pergi mencari lagi mencari lagi mencari lagi thinking yang sampai jumpa benda-benda yang makin lama makin negatif lah Bagaimana nak uruskan masa Puan Nur Atika? Uh, nak uruskan masa dengan kerja dengan study PJJ ni. Sebab malam je saya dah mengantuk lah lah buku tengok saya. Kalau buat time kerja nanti orang office menata lah. Ada waktu-waktu yang sesuai untuk study PJJ. Okay. So saya saya rasa uh, ada lah lain-lain kawan-kawan lain yang nak share lagi. Nak share tips uh, untuk kita bantu uh, Puan Nur Atikah ni. Dia, dia punya soalan adalah dia nak uruskan masa dengan betul lah. Encik Aman, macam mana awak uruskan masa? Boleh kongsi sikit. Okey Doktor, kalau ni berdasarkan pengalaman yang saya ingin kongsikan lah. Sebab lagi pun saya kerja office hour daripada pukul 8 pagi sampai 5 ataupun 6 petang. So lepas balik daripada kerja, uh, saya fokus kepada um, rehat kejap, saya tekan diri sendiri lepas tu tunggu sembahyang maghrib and then selepas isyak tu saya barulah saya akan uh, start belajar balik maybe ambil akan ambil masa dalam Dua <coughs> ataupun tiga jam so kalau saya akan start belajar pukul daripada pukul 9 malam sampai pukul tengah uh, malam so saya akan buka uh, you future tengok uh, setiap komen-komen uh, yang yang lecturer bagi uh, apa tu tengok semua nota semua assignment kontak uh, kontak ahli-ahli atas group project yang untuk kena keep, keep in touch lah sesama sendiri untuk update uh, untuk update progress setiap assignment kita tu jadi bagi saya uh, even saya belajar student part time pun saya, saya tak rasa benda tu sebagai tekanan sebab saya rasa macam nak enjoy setiap masa kita tak perlu fikir apa benda yang kita perlu buat sebab memang untuk untuk nak buat malam ni esok ke apa, -apa pun uh, memang dah ada benda nak perlu buat uh. so cumanya sekarang ni kita kena plan betul-betul kita kena dahulukan mana yang penting mana yang kalau dari segi assignment mana yang uh, new date dulu apa semua so benda tu bagi saya penting sebab benda, kalau pengurusan masa yang baik uh, membuatkan kita ni tidak akan stres. Okey, uh, saya uh, suka juga nak tengok soalan yang ni yang, yang yang daripada Cik Sufian ni kan. Boleh tak share tips atas habis waktu guna padi stres lagi-lagi bila berhadapan dengan deadline study dan banyak exam lagi-lagi kalau jadi part-time student ni macam ni. Uh, macam mana nak nak cari waktu yang sesuai kan soalan fanatikal ni kan kita kita jawab sekali lah kita kita cuba kita cuba aa, untuk jawab macam ni aa, satu istilah aa, istilah lah yang saya boleh saya boleh bagi adalah pengorbanan lah pengorbanan <t> pengorbanan ni aa, benda yang penting dan perlu bila kita belajar especially kita belajar uh, secara PJJ ni yang mana kita belajar sambil bekerja. Kita tahu yang siang kita kerja pagi sampai petang ada yang kerja malam kan, ada yang macam jururawat dan sebagainya dia ada kerja shift dan ada lagi ada kerja lain yang ada shift pagi petang malam. Jadi pengorbanan ni memang perlulah maknanya kalau tadi awak kata dah mengantuk malam balik kerja dah mengantuk itu yang kena tukar tu maknanya kena cari masa untuk cari masa macam mana pun kena cari masa untuk kita cuba untuk dapatkan waktu sedikit pun tak apa untuk kita belajar. Sebab kalau kalau kita tak kalau kita ambil kita kita daftar sebagai pelajar lepas tu kita pergi pergi kerja balik kita dah jadikan benda-benda lain tu sebagai alasan yang kita tak boleh nak buat kerja dan sebagainya itu tak bagus lah sebenarnya untuk kita kan sebab sebab tu lah sebelum kita start nak belajar ni sebelum kita register tu kita dah kaji dah kan benda-benda yang yang berkemungkinan ataupun kita dah tanya kawan kita dan sebagainya dan kita kena dapatkan macam uh, blessing lah kita kata blessing daripada family dan sebagainya uh, kalau kita ni uh, suami kita dah, kita beritahu betul-betul kita bincang dengan kita punya isteri bagi uh, bagi tahu kita nak belajar so apa kemungkinan-kemungkinan bila kita belajar ni apa benda-benda yang mungkin kita tak dapat nak bantu dia kan kita sebagai isteri pun kita ada tanggungjawab sebagai isteri tapi kita bincang that means kita, bila kita dapatkan persetujuan tu kita dapat restu ibu bapa, keluarga dan sebagainya saya rasa semua orang akan faham lah contohnya kadang-kadang kita cakap hujung minggu baru nak nak duduk relax sekejap nak study tiba-tiba eh ada kenuri lah ada itulah, ada inilah jadi benda-benda ni benda yang tak akan berubah, benda, tak akan berkurang, dia akan bertambah. Dia akan ada benda yang tiba-tiba timbul family member minta bantuan ini, bantuan ini yang, yang akan mengganggu masa-masa kita ni. Jadi uh, kita kena pandai untuk menguruskan benda tu. Kalau selagi mana penting, okeylah. Tapi kalau selagi mana benda tu mungkin boleh di uh, dikawal ataupun kita boleh elak, kita boleh, kita elak lah. Sebab tu kata tadi tu skill of being assertive tu uh, Jadi nak sacrifice tu Pengorbanan tu sangat penting uh, Sebab bukannya sekejap Bukannya 6 bulan ke 5-6 bulan ni kan Sebab buat uh, belajar secara part time ni Berapa semester ya Mat? 10 kan? 10 sem kan? Uh, tengok atas uh, struktur pengajian uh, uh, Selalunya untuk part time PGJ ni uh, 10 semester masa ha, betul. lima tahun. Dan yang uh, apa nama antara benda-benda yang baik yang, uh, yang positifnya advantage-nya adalah bila awak belajar secara fleksibel awak ada pilihan untuk uh, pilih kan subjek apa awak nak ambil yang mana awak nak uh, mungkin semester ni awak rasa awak tak dapat ambil banyak ambil sikit itu atas pilihan kita kan, betul kan? Uh, jadi kita letakkan matlamat kita lah uh, dengan keupayaan kita dan faktor-faktor uh, uh, lain yang akan uh, bukan kata mengganggu Yang akan mempengaruhi keputusan kita lah Betul uh, nak berhadapan dengan deadline study dan penelitian Tapi saya yakin kita dah dapat uh, Setiap deadline tu kita dah dapat agak awal lah Dan kita pun dah tahu dan uh, kita kena plan daripada awal lah Kadang-kadang kita selalu kata, saya pun sama bukan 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 kata orang lain kan. Saya pun sama. Kadang-kadang saya pun akan kata, ah tak apa ni lambat lagi, lambat lagi. Tapi at one time kita kena fikir kan. Cuba kita buat awal sikit, kita tengok hasilnya. At the end kita tak stress. Ha, jadi mungkin semester depan kita dah boleh applykan uh, taktik tu lah. tunggu sampai last minute kan. Dan kalau tak faham boleh tanya direct dengan pencarah kita kan. Pencarah memang sentiasa akan Uh, willing untuk memberi jawapan lah kalau awak tak faham apa-apa dia memang sedia akan bantu lah. Okay, Encik Akmal saya rasa ni? tadi? Uh, saya rasa stress ni bagus. Dia create state of urgency. Assignment last minute pun boleh siap. Tak. Sekadang kita kita tengoklah dia punya bila ada sesetengah orang yang dia memang boleh bekerja under pressure kita kata. Ha, dia memang lagi kuat pressure tu ha, lagi dia boleh buat ha, Ada yang off terus yang memang tak boleh buat apa Tapi sedar tak sedar sekarang ni Kalau cuba kita sedar-sedar balik Awak dah tamat pengajian sebelum ni Awak bukan tak pernah belajar Ni bukan kali pertama belajar kan Sedar tak sedar kita dah habis Kalau dah sedar tak sedar dah habis SPM Belum masa nak SPM pun takut juga Tapi at the end eh okey je kan ha, Lepas tu masuk buat diploma dan sebagainya Stress juga ada stress juga dan tapi tamat bila tamat kita teringin nak sambung lagi kan belajar lagi dan percayalah cakap saya tamat je nanti ijazah uh, apa nama pengajian peringkat ijazah ni tiba-tiba awak rasa macam, macam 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 senang macam clear kan tiba-tiba rasa macam eh tak ada apa dah tak ada benda dah nak stress kan dan percayalah akan timbul pula keinginan untuk continue lagi nak study itu ha jadi benda tu benda yang kita ambil, kita letak sebagai benda positif pula kan tamat satu peringkat pengajian automatik kita akan timbul keinginan pula nak sambung lagi pula lepas tu masuk pula nanti tambah lagi stres pula benda kan jadi macam mana cabaran nak mengekalkan benda-benda tu lah macam mana nak kekal positif kadang-kadang terjebak the environment negatif Kadang-kadang ni boleh menimbulkan stres ambil ambil yang positif lah. Memang kita rasa kita terjebak dengan environment environment yang stres. Cuba kita ambil benda yang positif. Ha. Mungkin benda yang kita fikir dia kata benda yang negatif yang kita fikir tu kita ambil dia macam cabaran kepada kita untuk cuba tukarkan jadi positif. Ha. Ataupun kita ambil benda tu sebagai nasihat. Nasihat orang tua ke kan. Contoh kalau kita duduk dalam environment yang kita rasa negatif dan environment tu kita perceive benda tu sebagai negatif. Tukarlah kita cuba kita kena try tu latih untuk kita ada sedikit uh, boleh tukar ataupun boleh ganti situasi itu dengan uh, meletakkan uh, situasi yang positif. Ha, kalau dia selalu marah kita ke apa, kita ambil saja positif je lah. Anggap dia macam awak cuba bayangkan kita selalu kadang-kadang uh, yang yang ada anak kan. Marah tak anak tu kadang-kadang marah juga kan. Cuba kalau dia anggap benda tu negatif je dia, dia dia datang balik dekat kita kan sebab dia dia tahu yang dia dah boleh tra boleh apa nama boleh a uh, fikir yang marah tu uh, ada sebab lah uh, macam tu kalau kalau kita rasa kawan kita tu negatif sangat mungkin kita boleh cuba elakkan kan elakkan dengan janganlah kan, janganlah pergi mengata dia dengan orang lain ke apa pula nanti benda tu jadi lagi tak bagus lah kan kita, sebab semuanya adalah kita punya persepsi kan kalau how, how, we perceive lah kalau kita perceive keadaan tu macam tu macam tu lah ada orang yang tak perceive keadaan tu negatif cuma try untuk berfikiran positif ha, macam tu Banyakkan masa study menggunakan past year final paper kita nak buka nota atau buku teks ni dah lah buat bahasa dan konsep ajaran dalam buat kasi dekat ni iaitu aa, salah satu perkongsian daripada Encik Ruh lah dia ialah kaedah-kaedah awak belajar kan tak samalah ada ada orang yang belajar dengan dengar je apa yang lecturer mengajar dalam kelas ada yang dia baca sendiri ada yang gunakan bahasa paper so masing-masing ada teknik belajar masing-masing lah yang mana berkesan untuk kita kita Teruskanlah Simon pulang awal, due date saya adalah dua minggu sebelum due date lecturer. Sejak awal adalah lagi bagus. Betul? Macam saya bagikan masa minta tolong husband tengok anak-anak. Betul. Kita maknanya husband awak sangat bagus aa, untuk aa, sangat dia memahami dan aa, dapat bantu awak lah kan. Saya sacrifice in terms of money and time. Betul. Memang memang belajar akan menggunakan wang dan juga masa eh, tambahan labor family, biasa tidur, rehat sekejap, makan, solat, sambil buat kerja, cari bahan untuk assignment, balik senang sikit nak sambung buat assignment, ada masa time meeting. Sedikit idea sebaiknya sediakan jadual harian, tetapkan satu masa dan ruang untuk study, kena korban bangun sebelum subuh, betul bangun pagi, bangun awal sikit kan, ha, buat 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 apa-apa yang boleh kita selesaikan. 10 sem selama 5 tahun dah habis ke line slow pula. Pendapat saya ia bergantung kepada Uh, individu itu sendiri. Macam mana cara seseorang itu menghadapi dan menyelesaikan satu perkara. Adakah dengan ketegangan atau dengan ketenangan. Ya. Yeah. Betul. Kalau kita ambil sesuatu tu sebagai uh, benda yang positif, positiflah jadinya. Kalau kita anggap benda itu negatif, negatiflah. Alhamdulillah family itu sam sambung study. Especially lima orang keliling faham kan bila kita sambung study ni ada sokongan keluarga itu penting. Betul. Jadi uh, terima kasih yang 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 sudi share uh, banyak juga lah benda-benda dekat sini yang boleh uh, kita ambil sebagai panduan kan. Uh, Cuma nya uh, uh, bila saya terfikir lagi lah tentang uh, macam mana nak kekal positif tu. Dia bergantung pada kita punya persepsi lah, nah, persepsi kita. Kalau kita letak, benda kita positif benda tu sebagai benda yang negatif uh, susah kot nak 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 tukar dia jadi positif. Jadi cabarannya adalah kita cuba tukarkan benda yang kita rasa negatif tu kepada positif kepada positif. Persepsi ni masing-masing lah. Nah. saya ada persepsi saya sendiri, awak ada persepsi awak dan kita ada persepsi kepada benda yang kita lihat. Sebab persepsi ni apa yang kita lihat, kita dengar, kita pegang, sentuh, bagai-bagai kita akan ah uh, hantar signal benda yang kita lihat kita dengar tu kepada kita punya brain dia akan automatic hantar ke brain dan the way kita interpret kan uh, bila kita interpret jadilah apa yang kita interpret tu kan so itu saya kalau awak lain dia lain kawan kita yang ni lain jadi satu benda, sepuluh orang pandang, sepuluh jenis pemikiran ada. So kita tak boleh nak cakap yang ni betul, yang ni salah, yang ni betul, ni salah. Tapi kalau kita duk rasa yang kita je betul, memang stres lah. Kan? Cuba kita ambil benda tu sebagai contoh macam kita kita dalam awak buat assignment berkumpulan kan. Memanglah dalam grup tu ada lima orang contohnya. Akan ada lima. Akan ada yang dominan. Akan ada yang memang dia banyak kerja lain dia nak buat dia senyap. Jadi kalau kita sebelum start kita dah persif dia ni memang macam tu, tak jadi apalah. Kan cuba kita kita bincang elok, kita bagikan tugas dan keep on track benda tu bincang sama-sama kan. Jadi dia akan smooth lah. Kalau kalau tidak memang tak jadi apalah. Memang benda tu akan continue macam tu je lah. Kadang saya stress bila lecturer tak reply mesej saya. Okay, Uh, nama, okay. Uh, dia macam ni lah kadang uh, kita letak keadaan kita lah nah. Kan? keadaan kita kita bekerja kita belajar, kita ada family dan sebagainya kan so kadang-kadang semua orang macam tu tau semua orang macam tu, lecturer pun macam tu juga dia ada banyak juga tugasan-tugasan lain kan, tapi dia tapi saya yakin dalam macam mana sekalipun dia akan cuba untuk Uh, untuk jawab ataupun membantu pelajar-pelajar uh, dan cumanya kadang-kadang mungkin uh, ada yang terlambat, ada yang cepat dan sebagainya. Cuma kadang-kadang kita letak situasi kita kan. Kalau kita rasa kita uh, nak sesuatu itu dengan cepat, adakah kita pun cepat uh, bila diberi apa-apa kan. Sebab kadang-kadang kita pun Time kita tu kan, waktu kita tu, uh, kita tanya, kita nak jawapan yang segera dan sebagainya kan. Cuk mungkin uh, cuba tengok situasi lah. Uh, ada setengah yang tak tak boleh buat uh, uh, time-time yang tak kena dengan dia kan. Mungkin tak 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 tak, tak, tak boleh nak ulas lebih lah. Cuma untuk uh, ISAPS ni saya rasa kita ada platform macam you future dan sebagainya kan yang memang kita memang guna platform tu dalam pembelajaran jadi apa kata kita betul-betul uh, maksimumkan penggunaan you future tu kan uh, kita tanya soalan dalam tu dan sebagainya lah supaya bila kalau kita kerap bertanya dalam tu ramai yang bertanya jadi masyarakat akan respon dalam you future tu saya yakin dia akan respon dalam you future tu tapi Janganlah sampai stres kalau tak reply kadang-kadang mungkin dia ada hal kan ha kita <laughs> sampai sampai stres tu janganlah stres yang membawa kepada respon yang tak baik tau tanya lagi kan ha mungkin dia terlepas pandang sebab sekarang ni kalau kita guna phone pun kalau awak tengok mesej ni masuk banyak setuju tak aman mesej ni tak berhenti berhenti kan betul betul <laughs> ya. Kalau banding dengan zaman dulu konvensional, kita apa nama uh, tak adalah sampai orang kata sentiasa banyak masuk kan. Kita kan ada banyak grup lah. Kita ada apa nama? Kita ada grup WhatsApp, kita ada individu lagi kan. Jadi kalau kalau as, asal dulu dengan SMS je kan panggil apa khidmat pesanan ringkas kan shop messaging system khidmat pesanan ringkas tu untuk pesan secara ringkas tapi sekarang awak tengoklah mana ada secara ringkas dah kan jadi jadi conversation dalam tu dan sebagainya kan tapi itu adalah perubahan yang kita kena adapt lah ha, tapi janganlah sampai benda tu menyebabkan kita jadi stres lebih-lebih kan susun time ha, WhatsApp melantun nama 2 3 pagi betul lah memang Kadang-kadang semua orang jawab dalam tu dia jadi Jangan takut pula kan bunyi telefon takut pula nak tengok kan Sebab takut ada benda-benda yang kita terlepas dan sebagainya Senang je nak urus rahs ni solat dengan tinggal dengan merasa terlalu susah Ya betul saya setuju dengan awak Aa, Jadi kita yang beragama Islam kita Jangan tinggal solat lah kan Aa, Dalam tadi pun yang ada dalam uh, Jangka pendek tadi pun ada peribadat dengan tu so, Zikir kita solat on time Dan solat tu pun sebenarnya membantu uh, Ada juga dia, dia bantu Maksudnya uh, Kita solat ikut waktu kan uh, Jadi kalau kita cuba patuhkan Waktu kita untuk solat tu Cukup masuk waktu kita semayang Jadi kita dah latih diri kita untuk uh, Menguruskan masa dengan betul lah Maknanya benda tu ada timingnya Jadi kalau kita cuba untuk ikut waktu tu InsyaAllah kita akan boleh Patuh juga kepada Apa-apa jadual lain yang kita buat Sebab kita dah ada basic foundation kita Asas kita kan Timing untuk waktu tertentu Okay uh, Saya rasa Ada lagi tak Aman? Saya rasa setakat tu je kot Kan Tadi uh, uh, Terima kasih banyaklah pada semua yang uh, tanya soalan yang share information-information dan saya pun uh, uh, mohon maaf kalau ada apa-apa maklumat yang tak cukup ke ataupun terguris mana-mana pihak dan sebagainya saya mohon maaf dan uh, kita ambil lah segala yang baik yang dalam perkongsian kita ni kita ambil apa-apa yang baik tu jadikan panduan dan insyaAllah lepas ni ada lagi satu sesi kan uh, Perkongsian uh, Pelajar Cemelang Kita tak salah saya lah ayah, Mungkin ayah. dekat situ kita uh, Awak boleh tanya lebih lanjut lah Mungkin apa kaedah-kaedah uh, Apa Kaedah-kaedah yang Dia kongsi uh, Dia apa nama dia dah melalui benda-benda tu apa yang kita boleh ambil daripada perkongsian dia sebagai pelajar semelang dan sebagainya lah. Jadi uh, sampai setakat tu saya ucapkan terima kasih dan uh, terima kasih juga pada Aishat lah yang bagi peluang untuk saya dalam program petang ni. Terima kasih banyak. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Selesai bengkel ketiga kita pada petang ini ha, Ribuan terima kasih Saya ucapkan kepada Dr. Samsul Anwar Atas perkongsian ilmu yang disampaikan Di dalam bengkel pengurusan stres sebentar tadi Diharapkan semoga nasihat dan perkongsian ilmu ini Dapat kita jadikan panduan untuk kita semua moga kita berjumpa lagi di hari uh, lain. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis diteruskan dengan forum perkongsian pelajar-pelajar mendapat anugerah dekan. Panelis pertama uh, Tuan Saiful Bahar Salim merupakan ketua pusat pengajian Fakulti Sains Seni Rek. Panelis kedua Puan Nur Farah Farhan binti Abdul Fatah, wakil pelajar anugerah dekan daripada Fakulti Undang-Undang yang mengambil jurusan Sarjana Muda Pengajian Undang-Undang. Majlis mempersilakan kedua-dua panel kita pada petang ini. Pertama sekali uh, kita ingin dengarkan uh, perkongsian uh, daripada panelis pertama kita iaitu Tuan Saiful Bahar. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Farah? Halo, dengar? Uh, dengar dengar semua saya? Uh, oh, dengar, dengar. Itulah dia macam tu Farah tu. <laughs> <laughs> ha. Dah petang-petang ni kita make it happy lah ya. Eh. Okay. Make nah. it simple uh, and happy. Sure. Uh, itulah tadi. Apa ni. Di... Mana nak tunjuk slide ni sekejap eh. Slide. Make it very simple eh. Dah petang-petang eh. Sebentar sebentar. Uh, I send to. I send to you tadi eh. Aman. Ah yes ah Dok uh, better tuan share screen lah. Lagi senang untuk Okey, oh, uh, okay. Okay. Ya. Okay, sebentar ya. Buka slide dia. Itulah dari pagi sampai petang. Quite uh, hectic eh. Too much information. Ah. Brain pun boleh freeze. <laughs> uh, komputer di seluruh pula ya. Yeah? Uh, slide. How to click share? Oh, ni screen, screen dekat sini eh. This the first time I'm using this uh, software ni. Uh, tapi it's okay. Tapi quite interesting juga for broadcasting eh. Okay, I share. Uh, slide. Show screen lah kot. Better kot. Okay offered. Oh, Alamak, Mac nak kedai ni pula. Sekejap ya, I need to access. Allow. Okay. Assalamualaikum. Kita teruskan uh, majlis um, perkongsian uh, bersama Puan Farah lah. Saya... Oh, okay. Sorry guys. Dia share screen tadi. Ah uh, I okay. need to... Ah uh, nampak my screen? You guys nampak? Ah, okay. Dia nampak lah. Okay. Ah uh, baru nampak. Because they allow to to setting tadi. Okay. Okay. Tak apa. Uh, okay. Today kita bincang. Kita make it relax and easy eh. Kita tengok video, eh, kita tengok movie a bit. Uh, uh, kita, I try to get some idol, idol, <coughs> sorry sorry, uh, idol, eh, idol to make you feel like you are somebody, eh, you rasa diri you tu, eh, kenapa I lemah sangat, eh, ah uh, kan, rasa ni. Kenapa I ni tak boleh ya? Eh? Ah, uh, why why I can't? Why my weakness? Example, let's say like my weakness become my strength. This is ni eh, jiwa tenang kerja senang. Ah, uh, eh? my weakness become strength. Okay, how to ni? I ada dua idola yang selalu saya selalu ni lah. Ah, uh, saya kira ma inspire lah. Ah, eh. uh, what Okay, kita tengok sini. Nama dia Tepper Grandin. Okay, dia ni. Uh, lahir tahun 1947 dia adalah American scientist eh animal behavior. Tapi one interesting dia uh, tapi kita tengok sini. Ha ni dia. Dia seorang autism. You just imagine eh, autism eh. Autism, bukannya normal like us. Eh? Bukan normal seperti siapa-siapalah, siapa yang normal kan. Tapi dia bukannya seorang yang normal. Bila tengok I think you all pernah tengok cerita ni kot. I hope oh, sorry. Ah uh, macam mana klik Uh, cannot see je eh. I ni pun tak boleh tengok. Oh here. Ah yes. Okay. Ah tak apalah you normally YouTube ni selalunya akan keluar iklan lah. As a normal lah. Eh. Okay. Hello Eh, senyap je. Ah, uh, okay like this. Ah, uh, tadi I terhenti kejap. Okay, what the the best thing of taper grinding ni ialah pemikiran dia seorang yang uh, tidak bertuasa. Ah, uh, dia very focus, eh. Bagaimana kerana dia seorang yang autism, dia adalah satu kelemahan eh pada dulu dibikirkan autism ni adalah satu kelemahan yang mana malfunction on the societies is uh something like uh is uh, difficult to mingle with the societies and social behaviors Until now uh, macam delicia and so on but you just imagine eh all the weakness to become their punya weak, uh the weakness to become their strength dia punya cara pemikiran dia berbeza dengan apa yang kita fikir kita fikir uh uh, uh, uh straight forward but they different is thinking of 360 degrees dia tak boleh fikir satu perkara saja Okey. Um. Hello. Ah tak apalah saya continue je Kak um. Jadi itulah okey uh. kita kena tengok diri kita sendirilah. Kadang sometime kita ada kelemahan tu. Sebagai contohnya suka buat kerja last minute. For example. Why? Berapa last minute? Kamu tak susun? Nanti ada baca tadi Ada satu Some of your friend tu Dia buat something like Dia uh, bangun sebelum subuh uh, Example They say One hour or two hour before and One and half hour before Before uh, Solat subuh <coughs> Sorry eh jap uh, miss, uh, Solat tu And then they do the The works Ah okey Cik Asraf boleh jalankan. Ah buatlah jalan apa yang patut. Okey ah tu nanti dia eh. Ah Cik Asraf apa ni? <coughs> Untuk uruskan lah Jadi kita kena fikir macam mana kita ni apa yang kita fokus tu adakah betul ke tidak. Tapi itulah dia. Kita kena study dulu apa yang kita nak sebenarnya. Ah sebagai Stephen ini dia kata misi dia dia nak knowledge tu tidak mati bersama dia dia nak continuous study tu dia mana apa yang diilhamkan tu dia teruskan keluarkan Okay okey eh okey mana satu satu yang kata orang yang baguslah untuk di kita gunakan untuk jadi satu benchmark atau idola eh selain daripada uh, ayalah kita for sure kita worship our Allah and our Rasulullah sallallahu alaihi wasallam but ada some of the uh, apa Uh, seperti juga seperti uh, sekolah-sekolah seperti uh, Ibn Abtuta and all the uh, Islamic scholar pun dia admire also uh, yang Pluto, Aristotle because they are thinker, philosopher. They are the thinking level kan. Nah, kita kena macam tak bolehlah kita macam apalah kita ni sebenarnya. Ha kan, apakah sebenarnya kita ni? Ha, kan kita kena belajar learn from whatever that mistake whatever that uh, philosopher did bukannya tiba-tiba dia orang tu tiba-tiba jadi sebagai contoh uh, siapa yang tu Habis uh, sebagai contoh lagi ramai terlalu ramai contohnya uh, boleh second slide ada uh, third slide tu ah uh, sebagai contoh ni autism ha, tadi bila tengok Andy Warhol ni uh, think you all kenal a uh, Uh, siapa nama dia ni uh, uh, who's this oh sorry <coughs> I think you guys kenal kot eh most of the famous artist ni tapi I paling suka uh, ni at least ni uh, ni uh, tak nampak pula saya ni eh yeah. ya okay, yeah, sebentar Andy Warhol ni is artist uh, Billion Gates for example so, I think you guys tahulah kenal ni kan Tom Barton ni I think uh, Director okey uh, ni uh, pelakon kat ni love and eh? so on lah Tapi I paling admire lah. tapi you guys uh, Well known eh uh, Bill Gates for example let's say like The Microsoft you just imagine eh One of the inventor bukan lah ni bukan lah One of eh the computers uh, User experience eh computers eh Computers components computers um, anti from the starting uh, the new Uh, PC uh, Windows. Until now, we use eh? Apple. Uh. Andy Warhol ni is artist. Eh? A very famous artist. We call it pop art artist. Ini ha, bidang saya lah. Uh, Andy Warhol dia adalah seorang Andy Andy Warhol pop art artist. Sebagai contoh, you all tengok uh, ini adalah aliran aliran seni lah. Ini untuk aliran seni. Aliran, sorry eh. Uh, aliran seni yang mana kita call pop artist. Yang mana kalau kita tengok kartun Iron Man for example. Uh, itu adalah panggil pop. Arti yang mana tahun 1950-an. Dia menggunakan kala-kala yang macam ni lah. Tapi saya nak bincang pasal ni. Inilah uh, dah jadi kelas kesenian pula eh. Tapi the idea orang yang macam mana? kita rasa orang itu lemah pada masa itu adalah orang yang paling berjaya. Ha, sebagai contoh Walt Disney pun sama. Orang yang kata apa ke? You are crazy man. You buat satu benda yang tidak ada pada masa itu. Ha, eh? Sebagai contoh macam Andy Warhol sama juga. Uh, I think you guys famous kot kalau tengok cita, uh, yang ni. Sok Campbell eh. Sok Campbell soup ni. Uh, ni very famous lah. Wow, ada dia creating a labeling lah, uh, brandings eh, tak apa, itu tak buat itu nanti jadi sekelas pula kan, tapi one of the ideas of that time, mengenai dengan typography, uh, sentuh sikitlah lah eh, dia boleh fikir masa zaman tu, orang tak ada lagi, kalau kita tengok pada 1950, packaging tu tak semesti ini, dia lain sedikit uh, pada masa tu, eh, it totally different with this uh, ideas, which is presenting on the, the brandings but the thinking of the level of thinking tu that's why tadi the different people we have a different thinking therefore what you need is you need to dig yourself how you think that's very important how what is your adjective in your life and what is your potential you need to dig that's very important i like to speak in english rather than malay because i'm very Beli ni tak berapa I tak berapa ni Tapi I like to talk eh, In between I like to talk in English eh? uh, you like. That's why the most important is What is your adjective? Kenapa you nak belajar? Sebagai contoh Kenapa I nak dapatkan degree? Sebagai contoh Kenapa saya nak dapatkan dean list? Sebagai contoh Pasal tajuk ni tadi adalah Kerana dapatkan perkara-perkara tadilah Kita menilai pelajar-pelajar ni one of the good thing is ialah macam ialah uh, they have a DA exam whatever whatever kan uh, meaning they got got assignment they compile everything because of they fulfill all the requirements we call it rubric because every subject they have a good rubrics meaning is the student tu they understand they understand the potential they understand the objective they understand everything And then they try to come out uh, the idea or assignment or exam or whatsoever lah to fulfilment to fulfil the task. Uh, therefore, the student can get the dean list. Okay. The, but the dean list okay lah. There some argument. Eh, example they say like my my okay, like my department eh, graphic design. Uh, last semester, I think by my, my class, I got, I'm uh, teaching on major projects. Eh? There are 23 student. Uh, there are, let's say, like more than 17 student are then list every semester. They quite, I think, uh, I can see what is different with the, then a few student are not a dean list student in my class. I can see uh, the achieve meanings how they think to different. All right? the thinking level, delivering the different because they they like to, uh, to I call it uh, how to say eh? Uh, not fight each other's meaning they challenge each other's eh the challenge each other's meaning uh, I try to come up a different ideas different that di di uh, we call it idea of presentation different on the uh, approach different of uh, apa? Uh, totally different, but follow the objective of the assignment. For example, therefore your life pun similar. Meaning is my my I don't want to touch much of your, uh, we call it your subject or like uh, your your subjects, uh, your studies. But I rather to touch on your life because of what the reason is. Whatever your life goes on, meaning whatever you did, example from the morning. 5 o'clock meaning subuh lah 5 o'clock 5.30 to 6 o'clock until afternoon that is you you need to think from there meaning example lah you guys working working adult no work problem meaning is uh, from 8 o'clock until 6 until 5 o'clock okay fulfill all the meanings is your your we call it your task and whatever but how you manage yourself meaning is uh, From there, the mirror of yourself. Meaning is, whatever you did is the mirror of you. Eh, you want to get a good result from you, not from the teachers. The teachers only give mark according to rubric, according the marking sheet. But you to present yourself. Alright, eh? that's all. Therefore, what I encourage is you need to set your objective. What is your weakness? Try to overcome the winter. Become your strength. For example, I like you know most of the time I like um, spend time with Instagram. For example, okay, social media. Okay, no problem. I love to. Seriously, I also like uh, looking like before I enter this one. I look on the Facebook and look to whatsoever. But I look in different way. For example, I'm thinking like searching for example like knowledge. For example. Today I would like to search on cookies for example. Okay, search on cookies. Okay, tengok cookies. Tengok cookies, recipe and so on. Okay. You fill up with the what call it hobby lah. Something like that. Not let's say like play around. For example like uh, you do your point assignment for example like myself kan. Do For example, like, let's say like you want to do assignment for this assignment, particular assignment. Okay, fine. You want to watch Instagram. You want to watch Facebook. You want to use YouTube. Please go that kind of uh, beneficial for you. For example, maybe like channel National Geographics, maybe like uh, Facebook on uh, Instagram of National Geographic, or maybe any kind of information that you can get from contribute for the assignment. Because, like, like, the, uh, because like this, nowadays everything is online eh? books online, journal online. Whatever is, everything is online. Ah, uh, eh? There's a good things Eh? Everything in on your thumbprint. Eh? Or your, ni lah, your hand ke whatever. Uh, rather than uh, my time lah different because I do, let's say, everything is manually. Uh, readings, everything. Eh? Now this is very easy to get all the knowledge. When to listen, like for example, let's say want to do assignment, for example. The best thing is, uh, example like they got... Uh, Google. Google Class eh Google Class asyik for. Uh, we call it Google apa? Uh, Google Sheet and Google Words eh. Ah uh, not mistaken eh. Ah uh, meaning is PO free time wherever that they example like from 8 until 5 o'clock for example they got lunch hour from 1 to 2 maybe we take like 60 minutes at 60 minutes like 15 to 20 from 10 to 20 minutes enough You just write whatever that come up from your brain Haa, uh, example lah Kalau you got, let's say like Some of, I think some of your friend Some of, sorry eh Some of your uh, students They're not allowed to Serve or whatsoever in the office Whatever, right But you got smartphone Maybe like you curi-curi whatever, whatsoever You try to write down Whatever that in, whatever in your brain Eh, okay? uh, and then you come out Okay right lah. Uh, very simple word, ke, And Then you go back, back, and then you do. That's why tadi uh, study ni, ah, ni nanti ingat. The weakness is your time, eh? The weakness of time. Now, how to overcome the time? That, that, that's the way. Meaning is wherever the between time, do uh, rest time or whatsoever, play ball ke whatsoever, you need to fill up with your your activity. Study activity is very important because of because your objective you want to get degree from UiTM that's the most, the first foremost that you need to fulfill because the payment every semester and total is a uh, uh, quite quite big eh numbers eh quite the big number like 10 to 12k right okay that's another things but the most important is you need to grab the opportunities to have the degree you attempt. Don't let's say like, oh, I trust. That's why like, some of my students, some, yeah, I just uh, uh been uh, of, been appointed last May 2021. Eh, uh, being let's say low, uh, more than more than one and year, one year and uh, how many months? Eh, ah, uh, so tahun sebulan baru. Uh, okay. I think I try to understand what happen the nature of the student. Normally, their their problem is time. Oh, tu ada semua. Ah, itulah tadi ah, uh, cakap banyak sangat eh. Okay, uh, okay, another slide is okay. Okay, say uh, autism. Okay, another one. Okay, eh. This is called it, uh, no, call it like, the name of the person is Chris Gardner. Is a very famous entrepreneur. Eh, I think the movie is Pursuit of Happiness. Okay, guys. Uh, I would like to share the screen. Uh, Uh, where like, she's Oh, my stomach rumbling eh? Not enough, uh, we call it uh, food consumption. Eh? That's why I got, got lots of experience during my studies. If they want to, maybe you can uh, ask me how I survive in my study je eh i need to have this one chris gardner oh nice satisfaction mcdonald ah eh the idea idealistics of brandings eh Saya saya sebagai pengurusi majlis hari ini saya memohon maaf kerana terdapat sedikit masalah teknikal. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada Encik Saiful Bahar atas perkongsian beliau sebentar tadi. Seterusnya, saya teruskan majlis dengan perkongsian sesi sesi perkongsian pelajar cemerlang bersama puan Nur Farah Farhan binti Abdul Fattah. Okey. Assalamualaikum Puan Farah. Assalamualaikum. Okey, saya ada beberapa soalan dan pertanyaan yang saya ingin ajukan kepada Puan Farah. Ah yang pertama sekali aa, minta Puan Farah perkenalkan diri. Farah <coughs> Boleh. Uh, saya uh, a saya majlis sahaja undang-undang fakulti undang-undang UiTM -undang, Shah Alam a uh, berumur 40 tahun uh, ibu kepada tiga anak uh, kini tinggal di Kajang Selangor uh, dan menumpukan sepenuh perhatian pada pelajaran itu saja kot okey yang kedua uh, Apakah strategi belajar Puan Farah sebagai uh, student part-time uh, yang berkeluarga dan juga bekerja? Bagaimana, bagaimanakah cara uh, Puan, Puan Farah menguruskan uh, masa antara belajar dengan keluarga? Okey, pertama kali terima kasih pada ISEP uh, kerana menjemput uh, saya untuk berkongsi pengalaman uh, dengan rakan-rakan uh, hari ini. Uh, saya percaya ISEP telah melahirkan uh, UiTM telah melahirkan banyak ramai pelajar cemerlang uh, dan hari ini insya-Allah saya akan berkongsilah uh, beberapa uh, pengalaman saya uh, daripada semester 1 sampai sekarang uh, yang boleh kita guna pakai ikut kesesuaian masing-masing. Jadi kalau nak tanya pasal strategi um yang pertamanya daripada semester 1, uh, masuk tu saya akan uh, cuba lah rakan-rakan yang memang uh, memang kita boleh buat uh, form satu study group yang memang boleh membantu, yang sama-sama bersaing. Maknanya kita semua memang belajar dan kita pun akan ambil peperiksaan tapi kita bersaing secara sihat, kita tolong-menolong antara satu sama lain. So uh, itu yang pertama. Uh, yang kedua dan uh, kalau macam kita bila kita form study group ni kadang-kadang bila kita buat discussion tu kita ada beberapa view 10 orang 10 view uh, jadi kita uh, cuba uh, apa um, compliment each other uh, insyaallah akan dapat satu result yang uh, hebat dan alhamdulillah lah study group tu sampai sekarang dah tahun akhir pun kita masih sama sama lah uh, yang kedua okey uh, saya akan bagi mental Sejurus masuk je semester baru tu Kita dah bayar bil Saya akan set mind saya Okay dah bayar RM1,900 ke RM2,200 Ikutlah subjek yang saya ambil semester tu Banyak duitnya kan Jadi kita kena complete the semester Kita kena buat yang terbaik lah Because kita keluarkan duit kan Berbeza dengan zaman belajar dulu Jadi masa dulu ibu uh, apa Ibu bapa yang bayarkan untuk kita Sekarang kita kena bayar sendiri So uh, kita ada, dah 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 ada set, dah kena set mind. Jadi saya dah set mind. The moment uh, dah register tu selalunya uh, apa uh, kita macam apa uh, dah, dah keluar you future kan. Dah register tu you future akan keluar dengan subjek-subjek. Uh, so first thing saya akan buat saya akan download lesson plan. Saya akan tengok siapa pensyarah yang uh, mengajar semester tu. So kita ada expectation. Then uh, saya dah start kumpul pasal uh, question. Saya pernah dapat satu tips daripada seorang pensyarah semasa saya semasa satu ke semasa dua dulu. Setiap semester wajib download 10 semester yang lepas punya So that kita boleh tengok pattern uh, soalan uh, Macam mana apa soalan yang dulu-dulu punya Jadi kat situ saya dah download Saya akan buat buku nota saya sendiri uh, Dan labelkan siap-siap Print uh, dan kumpul lah benda-benda macam tu lah uh, Jadi kita dah ada expectation before kelas pertama tu Jadi bila masuk kelas pertama tu Okey, kita dah dah tahu dah uh, what is the subject all about lah. Maksudnya kita dah tahu dah. Dan kita dah kena dah persyaratan tu. okay syarat same ni sekian-sekian sekian, sekian, sekian. Ha, macam tu. Jadi uh, dan uh, macam saya uh, sebagai uh, pelajar undang-undang, uh, saya dah start beli buku akta buku-buku yang berkaitan dengan uh, pelajaran tu dan saya pasti yang semua pun sama juga kan. Maknanya dah prepare dengan nota-nota. Okey, selain daripada tu uh, platform U Future platform you feature tu saya buat macam media sosial saya. Hari-hari saya akan buka. Hari-hari setiap pagi saya akan buka. Jadi daripada situ kita boleh nampak pensyarah akan uh, share soalan tutorial dan kalau boleh respon. Kadang-kadang uh, kita memang tak pasti jawapan tu tapi saya akan cuba respon juga. So that bila ada kesalahan yang kita buat, pensyarah betul kan dan kita tahu okay sebenarnya expectation pensyarah macam ni macam ni ah macam tu. So, uh, dan salah satu, saya, saya tak kata tips tapi saya nak share cara kita nak memperkenalkan diri kepada pensyarah kita dalam zaman ODL ni adalah dengan rajin menjawab soalan new future so that pensyarah akan okay, okay ada student yang uh, rajin respond. Macam lah Jadi maybe boleh pakai tips ni ataupun maybe semua orang tengah buat benda yang sama kan. Okay. Selain so, daripada itu saya akan pastikan saya hadir ke kelas. Okay. Kita ada Uh, tujuh kali kelas. Kalau pelajar undang-undang ada tujuh kali kelas dalam satu semester. Uh, dan yang lain saya rasa ada lima kot ya. Uh, tapi uh, tujuh kali kelas ni tujuh kali je kita akan jumpa dengan pesyarah. Kalau language kita ada lima kelas je. Jadi saya akan gunakan peluang ni yang sebaik-baiknya saya akan hadir kelas. Memang ada minggu-minggu yang <laughs> apa kita ada urusan keluarga kan. Uh, kita pun nak pergi bercuti bawa anak-anak bawa anak-anak cuti sekolah apa semua. Kenduri ke. Tapi adjust, adjust masa tu uh, pergi lewat ke lepas habis kelas ke saya akan cuba sebab penting untuk kita masuk kelas. Uh, saya rasa pada pendapat saya lah I believe kalau kita masuk kelas dan bertanya pada pesyarah lebih berkesan secara auditori lah kan kita dengar kan berbanding dengan bila kita type soalan tu mesej dalam telegram channel ke dalam whatsapp ke saya rasa lebih berkesan kalau kita tanya um, direct. Kalau dulu kita ada face to face class kan, uh, kita nampak muka lecturer tu bila dia bercakap tu kita boleh memorize. Sekarang pun platform uh, online pun sama juga. Bila dengar suara dia tangkap, okey doktor pernah cakap macam ni, prof pernah cakap macam ni. So Mesti sure hadirkan diri uh, Tujukan tujuh kali kelas. Memang kita boleh tadi balik ataupun dengar balik ke Tapi dalam dalam kelas tu saya rasa pening lah. Okey, uh, okay, masa dalam kelas pula, try to fokus lah. Uh, saya pun kadang-kadang ada lost focus juga, kadang-kadang kita tengah hari Belum puasa kadang mengantuk kan tapi kita try uh, Ada subjek-subjek yang kita lemah tu kita try catch up lah Dan try buat revision, uh, kalau ada benda yang tak faham uh, Saya percaya UATM ada ramai persyarah, memang semua persyarah UATM Yang memang boleh bantu student, kalau dah tak faham sangat pun Dia masih lagi ada cara untuk nak fahamkan student tu, so inilah Masa yang terbaik untuk kita nak uh, tanya pada uh, ni lah, pada pensyarah lah uh, dan uh, bagi saya lah kita kita ni masuk register ni kita mesti ada big why Saya pasti yang masuk ni semua dah berkeluarga dan dah berkejaya masuk ni mesti ada big why Mungkin dah ada yang ada dua degree, satu master, maybe dah ada PhD dan maybe anda berumur dah tak tak payah dah tak payah pun sambung belajar tapi kenapa sambung belajar dalam bidang-bidang kita ambil tu mesti ada big why so once kita dah decide memang kita kena commit kan jadi sebab tak ada siapa paksa kita nak masuk kan jadi uh, macam saya cakap tadilah kita wajibkanlah eh kita wajib luangkan masa uh, mesti belajar setiap hari tu sikit supaya momentum tu tak lari saya amalkan benda macam tu sebab bila saya cuba tinggal lama sikit je dah, kita dah lost dah. Ha, kan? Kita dah tak ingat dah apa benda. Tapi kalau kita hari-hari try buat, saya rasa momentum belajar tu akan sentiasa ada. Dan kalau pun Syarah bagi tugasan, uh, kita jangan tangguh. Uh, memang saya faham kita semua ada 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 komitmen lain. Ada kerjaya yang perlu diselesaikan. Ada keluarga yang perlu kita jaga. Tapi macam kita dah decide kan? So kita kena prioritize juga belajar ni. Um, kita kena habiskan tugasan tu awal, atas reason saya rasalah, pendapat saya, kalau kita hantar awal ataupun kita dah siap awal kita masih ada masa untuk kita nak tengok kalau kita ada buat silap memang kita akan nampak tapi kalau kita buat kerja last minute kita tak sempat nak betulkan kesilapan tu end up kita akan hantar jawapan yang tak tepat dan uh, bagi saya carry marks tu memang kita kena jaga kalau nak dapat grade yang baik, carry marks mesti jaga Uh, Selepas so tu ada sikit lagi. Uh, kita cuba gunakan platform yang UITM dah beri pada kita. Um, EQPS kita boleh download, uh, pass your question. Uh, library, MyKM, kan MyKM uh, management tu, uh, knowledge management. Heinz uh, online, kalau macam pelajar undang-undang, kita LexisNexis dengan CLJ tu. Nak akses kena bayar, tapi UITM sediakan secara percuma. Why not kita gunakan untuk cari thesis? Uh, macam tu lah. Uh, dan untuk yang lain pun sama nak cari General thesis tu gunakan platform yang UITM dah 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 ni lah. Macam webinar, webinar. Saya rajin. Kau saya rajin. saya selalu join sebab ilmu-ilmu uh, free ni memang kita kena grab contoh ada webinar uh, daripada panel-panel expert eks, kan kita punya expert daripada tokoh-tokoh yang terkenal jadi bila dia bercakap setiap butir butir perkataan yang keluar daripada itu adalah ilmu untuk kita so kita takkan dapat benda ni daripada tempat lain melainkan kita join webinar tu ada benda yang kita boleh tangkap dan ambil uh, dalam masa yang sama itu adalah portfolio kita lah kan Uh, macam tadi bengkel pagi tadi coach Nisa banyak ilmu yang dia bagi macam Dr. Syamsul macam mana nak handle stress dan uh, apa uh, juga Encik Saiful tadi jadi kita boleh ambil daripada situ uh, Okay okey yang ini saya rasa sangat penting juga sangat penting hubungan dengan pensyarah pensyarah ni adalah cikgu kita jadi kita nak dapat keberkatan ilmu tu dengan pensyarah ni kita kena jaga hubungan tu jadi um, kena hormat pensyarah walau macam mana pun tinggi pangkat kita dekat ofis kita bos ke ataupun kita ada pangkat lain-lain ke jawatan besarkah bila masuk dalam kelas you have to be humble, you have to listen you have to respect the lecturer, uh, cikgu kita tu kan uh, jadi um, kita kena bagi, pensyarah kita rasa senang ajar kita supaya ilmu tu mudah masuk dekat, dekat, dekat kita lah kan um, dan rakan-rakan uh, sekelas lah jaga hubungan juga dengan rakan-rakan sekelas sebab tak ada mereka ni kadang-kadang kita terlepas info. Jadi kalau kita nak jaga hubungan dengan rakan-rakan, uh, kita boleh saling bantu-bantu. Mereka pun penting. Uh, macam itulah uh, saya rasa strategi lah kot yang saya boleh kongsi. Okay soalan seterusnya kadang-kadang kita uh, orang berkejaya dengan macam mana kita membahagikan masa antara uh, family kita, tanggungjawab kita dengan family tanggungjawab kita terhadap uh, anak-anak. Okey, macam mana Puan Farah, kadang-kadang kita mesti akan rasa apa tu sebah akan merasa sedikit tertekan dengan masalah yang ada kan? Macam mana Puan Farah handle uh, masalah mm, semua benda tu? Okey. Ah uh, okey. Terima kasih uh, Aman, Cik Aman. Uh, kalau bolehlah kita jangan jadikan belajar ni beban, beban kita. Kalau saya saya suka enjoy the process. Kalau siapa yang mengenali saya dia orang tahu saya ni seorang yang suka berjalan, suka travel dengan anak-anak. Saya ada hobi saya, saya suka berbasikal, uh, berzumba. Saya buat juga semua uh, benda yang saya suka selama berapa tahun belajar ni tanpa Uh, tinggalkan pelajaran tu sebab mm, kita suka kita kita tak nak benda ni jadi beban kita memang ada time time kita ada ups and downs di celah-celah di tengah-tengah uh, proses tu memang akan ada lah ujian-ujian yang datang kadang-kadang kita akan rasa down uh, jadi uh, stress management is very important and right now saya tak silap um, macam uh, macam kalau kita uh, ada masalah sekarang uh, post covid kan uh, kalau boleh uh, seek help maknanya dapatkan bantuan sama ada dapatkan bantuan daripada pensyarah daripada pihak universiti sendiri ada sediakan kaunselor-kaunselor a -kaunselor. uh, dan juga um, apa uh, sekarang dah tertubuhnya dalam PJJ ni PJJ uh, UiTM ni ISEP ni Majlis perwakilan uh, pelajar yang mana setiap fakulti tu dia ada wakil-wakil pelajar dia. Jadi maybe boleh tanya pada KPP siapakah wakil pelajar yang kita boleh jadikan medium untuk sampaikan apa-apa saja kita punya tekanan ataupun uh, keperluan yang boleh disampaikan kepada Icep. Uh, cumanya saya uh, apa uh, saya rasa MPP um, UiTM ni dia dalam masih dalam uh, proses untuk uh, saluran uh, uh, nak, nak apa uh, sediakan saluran hebahan but soon insyaAllah uh, akan dihebahkan lah. Jadi gunakan platform-platform yang ada ni untuk dapatkan pertolongan sebab saya faham isu stres ni memang isu yang besar <laughs> kan. Uh, kita kita kadang-kadang tak boleh nak kontrol ada anxiety ke. So se sebagai perkongsian, sebagai seorang pelajar juga, we have to seek help. Tak boleh seorang-seorang, tak boleh gerak seorang-seorang. Bergerak dengan kumpulan dan kawan-kawan kita itulah kita punya uh, uh, orang kata apa, kita punya bila lah uh, untuk kita nak habiskan belajar ni. Uh, it's not easy. Jadi macam um, akan ada suara-suara boleh ke habis belajar ni kan? Ya yeah. ke lima tahun ni entah-entah tengah jalan je. Biasa ignore suara-suara yang memang tak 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 lift up kita punya semangat tu. Terus jalan terus je ignore um, kalau ada yang uh, tak senang dengan kita pun uh, just kita ada fokus kita So kita tak perlu layan benda-benda macam ni selagi as long as kita tak buat apa-apa salah teruskan uh, macam tu dan uh, saya rasa benda paling penting adalah restu a uh, redo ibu bapa uh, suami kalau yang perempuan kan uh, sokongan keluarga kita sebab kita memang tengah berkorban masa tenaga wang ringgit juga nak habiskan belajar ni jadi sokongan keluarga tu amat penting especially bila ada time yang kita down. Akan ada time yang kita down, kalau dapat sokongan keluarga yang baik, yang betul, yang baik, insyaAllah we can finish this. It's not easy but I think it's doable. <laughs> Okey, terima kasih puan Farah sedikit sebanyak uh, perkongsian yang disampaikan. Uh, kita harap um, ilmu yang disampaikan sebentar tadi uh, dapat dijadikan manfaat kepada kita semua. Even so, saya pun uh, student PDD juga, kita sama-sama struggle bahagikan masa dengan tanggungjawab kita, tanggungjawab untuk belajar, tanggungjawab untuk dekat keluarga kita, tanggungjawab dekat diri sendiri. Okey. Okay, so itu saja perkongsian kita pada petang ini. Uh, para hadirin sekalian, uh, pautan bagi boran ECJ penyertaan dan boran maklum balas uh, telah dikongsikan oleh urus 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 setia. Para hadirin diminta untuk mengisi boran tersebut. Uh, terima kasih saya ucapkan kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan program ini sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung. Uh, majlis juga mengucapkan uh, ribuan terima kasih atas kesudian para hadirin bagi menghadiri program ini. Saya bagi jawatan kuasa majlis memohon maaf sekiranya terdapat uh, sebarang kekurangan sepanjang saya mengendalikan uh, majlis ini. Uh, sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita berjumpa lagi pada lain hari dan uh, lain masa. Assalamualaikum